Okey, uh, bismillahirrahmanirrahim, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat sejahtera dan selamat pagi Okey, uh, saya sebenarnya menunggu lagi yang lain masuk sebenarnya eh? Sebab hari ni kita akan masuk bahagian yang kita panggil Sebab memandangkan online lah, dia tak adalah jadi macam fully hands-on Tetapi dengan penggunaan template ni uh, Boleh memantapkan kita uh, penulisan bab pengenalan Okay, dan kat sini kita akan buka ruang sebanyak mungkin untuk tanya soalan. Boleh tanya soalan merujuk kepada tesis masing-masing. Kita berbincang sebab penulisan tesis ni melibatkan pelbagai pihak, yaitu mungkin di sini saya and pelajar you all semua, kemudian kita punya supervisor. Dan jadi supervisor ni dia ada dua. Yang pertama adalah format. Jadi setiap universiti ada format-format yang berbeza Untuk PhD, Filosofi, PhD Industrial Kita ada Doctorate Engineering, Doctor of Business and Doctor of Education Kadang-kadang format dan juga writing style itu juga berbeza Jadi berdasarkan format itu yang pertama Dan yang kedua adalah supervisor Supervisor dia ada understanding dia Ada style dia juga Dan dah jadi amalan juga jadi di sini kalau semuanya terima bulat-bulat apa yang saya kongsi dari sudut saya, okey. Tetapi dengan supervisor dan juga format dan juga gaya penulisan itu mungkin sedikit berbeza. Jadi sangat penting komunikasi kena update setiap website universiti. Bagi saya, setiap universiti ada maklumat ini. and Format dan guideline disediakan oleh setiap universiti. Ia berbeza, sedikit berbeza dan kena rujuk dengan universiti masing-masing dan setiap proses atau progres penulisan memang kena duduk bincang dan komunikasi dengan supervisor. Okey. Jadi sebab tu untuk hari ni jika ada soalan boleh kemukakan soalan dan saya akan bagi justifikasi lah. Eh? Bukan ada sudut nak kata kat sini macam win-win situation tak ada. Dia lebih kepada okey kalau you tak jelas saya bagi justifikasi. Ha eh? kan lebih kurang macam tu. Okey, sebelum kita mula, untuk pengetahuan ada yang join hari ini sebagai bukan peserta kohort, untuk makluman pada minggu lepas kita dah fully cover daripada pukul 9 pagi hingga pukul 5 petang berkaitan asas bab pengenalan iaitu bab 1. Jadi susulan kepada minggu lepas dan hari ini lebih kepada aplikasi. Ha, jadi mungkin uh, tertanya-tanya berkaitan teoritikal ataupun teori dalam bab pengenalan kita orang dah cover pada minggu lepas. Hari ini adalah lebih, kepada penggunaan template. Okey sebelum tu saya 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 mulakan dengan slide ni. Ha, jadi takut terkejut pula guna terus template kan. Jadi kita jelaskan sedikit berkaitan dengan bab satu. Jadi kalau dalam bab satu ni yang saya nak highlight adalah total alignment and tips bab pengenalan. Bab pengenalan maksudnya bab satu lah. Eh? Kalau kita tengok di hujung sekali tu, bab pengenalan adalah ibu kepada uh, balancing and alignment serta pengenalan kepada bab dua, bab tiga, bab empat, bab lima. Boleh dikatakan kalau bab satu ni silap, boleh memberi kesan yang besar kepada bab-bab yang lain. Jadi bab ni, nombor satu kalau nak kenal, elok kenal yang dia dah. Dia bab pengenalan. Perkenalan je. Ha, jadi kalau kita baru kenal pun tak banyak yang kita tahu. Mungkin kita tahu dia, nama dia dan kita tahu asal dia kat mana. Jadi bab pengenalan ni sepatutnya ringkas, jelas, tepat. Ha, dia tak bulat, dia bukanlah satu bahagian yang perlu dikupas dengan sangat detail. Nanti orang kata apa? Oh, contoh eh. Ini latar belakang ke? Ini literature review. Okey, satu. Banyak sangatlah fakta di sini. Banyak yang you nak ceritakan. Apa yang you nak kaji sebenarnya? Apa isu sebenarnya? Apa masalah sebenarnya? Ha, di situ disebabkan ha, mungkinlah bila kita baca artikel banyak, kita pun nak tulis macam-macam dekat bab satu. Macamlah tak ada kat literature review. Jadi untuk penjelasan, ha, ni yang nak kena faham. Penjelasan dia adalah di bab literature review. Kalau nak bagi jelas, nak bagi jelas penjelasan, ha, penjelasan lanjut. Nak kembangkan penjelasan. Penjelasan yang lebih detail. Itu semua dekat bab dua. Bab satu ni pengenalan. Apa tujuan pengenalan? Okay, kita nak tahu dia nak buat research apa. Adalah sikit kenapa. Kenapa nak buat tajuk ni. Macam mana nanti nak buat research. Boleh ke buat research. Kenapa topik ni penting sangat. Macam mana nanti nak collect data. Macam mana nanti nak analisis. Jadi di peringkat awal, supervisor risau eh, Topik yang kita buat ni boleh ke buat research Boleh ke siap dalam masa 2 ke 3 tahun ha, Ada masalah ke, ha, ada sumbangan ke ha, Jadi perkara tu yang selalu menjadi kerisauan kepada supervisor Kadang-kadang kita tak sedar, kita kata supervisor kita asyik reject je ha, Jadi di sini mungkin kita boleh bincang tentang perkara ni okay. Kalau you tengok berkaitan dengan nombor yang ada di atas tu Kalau you nampak sekarang ni kan kalau saya tulis dekat latar belakang dia tulis nombor 4 dan sorry nombor uh, data belakang okey kemudian dia tulis kat situ bab 2 dan bab 5. Ha, uh, kalau dekat kenyataan masalah tulis 2 dan 5. Okey kalau berkaitan dengan research objektif RO tu research objektif ya yeah, research question dengan research hypothesis dia ada bab 2 3 4 dan 5. Definisi operasi bab 2 dan bab 3 dan bab 5 bab 5 lah ha, kan bab 5 dia dia adalah bab 5 okey kepentingan kajian dan limitasi tu duduk dekat bab 5 okey apa maksud dia okey macam ni eh lata belakang ha, lata belakang adalah adalah isu yang relevant itu yang kita belajar minggu lepas apa itu maksud lata belakang lata belakang adalah isu-isu yang relevant sekejap lagi kita akan buat exercise lebih kurang macam simulasi lah semi semi simulation okey Kenapa saya kata dia ada kaitkan dengan bab 2. Jadi bila saya tulis bab bab 2 dan bab 5 tu maksudnya latar belakang ada kaitannya dengan bab 2 dan bab 5. Okey latar belakang tadi adalah issue and relevance. Jadi isu ni yang tertulis dalam bab 1 ni katakanlah 1.2, 1.1 pengenalan. 1.2 latar belakang. So continuity latar belakang adalah dekat bab 2. Jadi apa yang you tulis dekat bab 1, ada cerita lanjut dia dekat bab 2. Ha, sebab tu saya tulis tu bab 2. Kat mana? Biasanya duduk dekat 2.2 dan 2.3. Ha, terpulang lah. Kalau panjang mungkin ada 2.4. Jadi 2.1 pengenalan, 2.2. Kalau you nak faham 2.2 tu apa? Kesinambungan latar belakang. Tadi sebenarnya topik ni ada banyak citation. Tapi kita ambil satu atau dua citation je Kita akan masukkan latar belakang Selanjutnya kita akan kembangkan secara luas Di chapter 2 ha, Jadi sebenarnya latar belakang tu bolehlah buat 2.21 Powerpoint 4.22. Boleh Jadi sebenarnya extension daripada latar belakang tu Kita akan sambung lagi dekat 2.2 Okey. Dan saya tambah satu lagi adalah Kenapa dia berada dalam bab 5 Latar belakang bila kita buat perbincangan Tapi ni ikut format lah Dengan dayan format ni saya letak perbincangan duduk dekat bab 5. Kalau perbincangan duduk bab 4 jadi bab 2 dan bab empat lah. Jadi perbincangan ni bila kita bincang maksudnya kita dah ada dapatan. Okey, tapi tuntutan dalam penulisan tesis bukan perbincangan dapatan, perbincangan kajian. Jadi bila nak cerita tentang kita punya dapatan dengan uh, aspek kajian, kita boleh reflect balik. Okey, betullah dapatan ini menemukan ini selari dengan isu yang kita highlight tadi. Jadi sekarang ni bila nak tulis perbincangan saya tahu lah bab perbincangan lambat lagi kan kita cover tapi nak beritahu bila cerita pasal perbincangan banyak student cuma bincang berkaitan dapatan tetapi dia lupa bahagian ini bukan perbincangan dapatan tetapi perbincangan kajian. Jadi selit-selit lah kan. Apa yang you sebut tadi dekat bab satu iaitu isu. So isu-isu tu, you keluarkan balik isu tu, you bincang balik. Jadi ini isu berdasarkan kajian lepas. Okey, sekarang ni you dah ada dapatan. Apa maksud dapatan yang you dapat sekarang ni bila kita kaitkan dengan isu yang you tulis tadi dekat bab ha, satu? jadi ingat, latar belakang ni penting kenapa ada continuity dia. Continuity dia berlaku pada bab dua dan bab lima. Okey, dan kita jelas latar belakang itu apa? Latar belakang tu menjadi punca kepada pembinaan penyataan masalah. Tanpa ada isu-isu yang relevance, kita tak boleh bina penyataan masalah. Macam mana nak bina penyataan masalah kalau tak ada isu? Okay, yang seterusnya, kita pergi yang kedua adalah penyataan masalah. Okey, Tapi ingat, kitaran ni, kenapa anak panah tu saya tulis? Apa saja outline dalam bab satu ni, dia harus alignments dan dia perlu ringkas dan relevan dalam sebuah penyelidikan. Itu ha, tak boleh larilah. So jangan buat banyak-banyak, macam tak wujud bab dua. Ingat eh, saya boleh katakan semua citation yang ada dalam bab satu harus dikembangkan lagi di bab 2. Ha, jadi kalau nak cakap dari segi bahasa lah, semua citation yang ada dalam bab 1 akan di cite semula kerana akan dicerita detail tentang perkara tersebut. Di chapter 1 kita mungkin tak detail. Kita mungkin beritahu uh, dia buat apa. Contoh dia, dia buat apa tu objektif. Dan kita akan beritahu dapatan. Ha, biasanya biasa bab bahasa tu kita tak akan cerita detail sebab bab satu kan pengenalan. Jadi bila kata merujuk uh, Ahmad uh, kajian tentang bla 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 menunjukkan bahawa okey itu biasa kita akan dalam bab satu. Biasanya pendek ringkas je. Tetapi bab dua kita akan cerita kajian dia buat apa. Okey, kajian dia guna teori apa? Kajian dia guna variable apa? Kajian dia menggunakan method apa? Kan? Guna approach apa? Di mana? Apa populasi dia? Apa persamplean dia? Apa validity dia? Apa reliability dia? dan apa analysis dia apa preset analysis dia apa dapatan yang dia dapat apa yang dia boleh justify dan bincang daripada dapatan apa cadangan dia jadi sebenarnya dia secara detail tu harus dicerita semula di dalam bab 2 okey jadi tak perlulah kita nak cerita dalam bab 1 terlalu detail okey dalam dalam kajian kita ni kalau ikut kalau nak bincang tentang satu perkara tu tentang xyz kita ada 12 12 authors yang kita nak cite Takkan 12 authors tu kita nak tulis dalam bab satu. Kita mungkin ambil daripada 12 tu dua yang terbaik. Dua yang kita rasa yang paling baru, paling baik. So kita akan masuk dekat kita punya latar belakang. Ha, contohnya. Eh, jadi kena jelas yang tu supaya faham bab Apa maksud bab pengenalan. Okay, kita dah masuk bila dah ada isu-isu yang relevan menjadi punca kepada penyataan masalah kita nak menulis penyataan masalah ni. Okay, tapi latar belakang dah ada. Kita dah, dah, dah dapat satu step dah. Jadi literature review ni uh, sangat penting adalah untuk uh, menjawab research objective, research question dari first hypothesis. Okey, kenapa kenapa kita, kita kita katakan yang penyataan masalah ni sangat penting kepada bab 2. Okey, nombor satu, Saya tak tulis kat situ juga. Eh sebenarnya uh, kenapa kenapa kita reiterate penyataan masalah tu penting kepada bab 2? Kita nak you all focus. Bukan sekadar menulis literature review tu membekalkan maklumat kepada objektif research question dan research hypothesis. Tetapi penyataan masalah itu juga menjadi fokus kepada sang penulis. Kitalah authors. Kita akan bila masa menulis buat literature review, kita fikir balik. Kita punya permasalahan apa? Ha, jadi bila permasalahan itu kita jelas permasalahan apa, bila kita menulis dalam buat literature review, kita tahu supaya apa yang kita menulis literature review ni adalah untuk membekalkan maklumat membekalkan maklumat untuk menjawab setiap objektif membekalkan maklumat bagi menyelesaikan kita punya penyataan masalah okey jadi sepanjang menulis literature review tu ingat-ingat balik kita punya penyataan masalah apa jadi kita boleh boleh kait-kaitkan walaupun kait-kait tu kait-kaitkan tu secara bukan langsung tetapi secara tidak langsung pun boleh okey alright dan kita tahu penyataan masalah ni sangat penting dalam pembinaan research objective research question. Research objective ni solution. Okay, kita buat research, buat penyelidikan mesti ada solution. Nak buat solution macam mana kalau masalah pun tak tahu? Ha, jadi penyataan masalah yang kita bina tu harus harus dapat membantu pada pembinaan research objective. Memanglah masalah banyak tapi tak tahu nak bina objektif. Kenapa? Masalah dia umum sangat. Ah ha, tu tu kelemahan. Masalah dia umum sangat masalah ni relevan tapi uh, bercampur ha, untuk industrial lah untuk governments lah untuk researcher lah jadi kita tak boleh menyelesaikan masalah dekat industri sebab saya kena kerja dekat industri contohlah masalah itu dia tu masalah ad hoc dan kita tak boleh nak selesai jadi sebenarnya yang kurang kita tulis dalam penyataan masalah adalah dalam bentuk penyelidikan sekarang ni masalah yang you nak buat ni perlu di convert dalam konteks penyelidikan sebab yang boleh selesaikan masalah ni cuma researcher saja. Jadi disebabkan kita tak menggunakan ayat mudah, sebab tu dia nak penyataan, kita pula tak gunakan ayat penyataan yang mudah menjelaskan apa masalah yang ingin dijalankan penyelidikan ataupun apa masalah yang ingin diutarakan yang mana ada potensi untuk diselesaikan dengan menggunakan penyelidikan. Itu yang kita tak jumpa. Ha, jadi susah kita nak bina objektif sebab tu sangat penting penyataan masalah perlu ada research objektif. Pernah saya sebut, saya tak tahu saya pernah dah sebut minggu lepas atau tidak. Saya saya berpesan kepada saya dan semua kita boleh mulakan dengan uh, pembinaan uh, penyataan masalah bila kita alignkan dengan uh, sorry objektif dengan penyataan masalah bila kita alignkan adalah kita ambil satu nilai yang sama. Contoh satu penyataan masalah Eh, satu penyataan masalah perlu ada satu objektif. Ha, eh. Jadi bila kalau katakanlah kita ada empat objektif, at least you kena ada enam perenggan dalam penyataan masalah. Macam mana boleh jadi enam perenggan tu walhal objektif cuma ada empat? Okey, perenggan yang pertama kita panggil introduction. And kita panggil bah, pengenalan lah. Ha, jadi apa, kita bagi ruang lah untuk, untuk you all mas, sebelum nak masuk penyataan masalah, you, apa yang you nak, you nak explain berkaitan uh, kajian ni secara umum penyataan masalah dia. Okey, kemudian masuk perenggan yang kedua merujuk kepada objektif nombor satu. So objektif nombor satu apa masalahnya? So perlu ada satu perenggan menceritakan pernyataan masalah merujuk pada objektif nombor satu. Perenggan yang ketiga merujuk pada objektif nombor dua. Ha perenggan yang ke keempat ke untuk objektif nombor tiga. Ha perenggan yang kelima untuk objektif nombor empat. Perenggan yang terakhir perenggan yang keenam kita buat rumusan atau conclude. Ha jadi cuba belajar yang macam tu dulu. Ha okey. Kemudian bila kita rasa ish enam perenggan ni panjang sangat nak kurangkan lima boleh empat boleh tiga dan sebagainya Okay, jadi penyataan masalah ni juga bukan bukan sekadar membantu di bahagian literature review kan yang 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 spesifik yang dalam literature review adalah research gap research gap saya nak sebut juga kalau kalau sebenarnya sekarang ni dia dah dia dah tak macam dulu dulu kita ada satu section dalam outline literature review contoh 2.9 itu adalah isu-isu yang relevan. Sorry dia tulis kajian-kajian lepas. dulu style orang dulu. 20 tahun yang sudah dia tulis 2.9 kajian-kajian lepas. Sekarang ni orang tak tulis macam tu dah. Okay, dia akan tulis contohnya 2.7. 2.7 tu dia copy paste balik dia punya objektif ataupun research question kan? letak dekat 2.7. Ah cuma tukarlah, takkan nak tulis apa nak tulis apakah tu apakah tu delete lah ha, jadi dia letakkan terus statement jadi 2.7 tu kita punya objektif atau research question nombor 1 2.8 kita punya statement kita punya apa title untuk research objective atau research question no. ha, uh, uh, untuk, untuk nombor 2 jadi buanglah perkataan apakah mengapakah bagaimana tu delete lah ha, jadi buanglah tanda soal dan sebagainya So kita akan tahu apa saja uh, literature yang berkaitan dengan objektif nombor 1 akan masuk 2.7 Mana-mana literature review yang berkait secara langsung dekat objektif nombor 2, tak 2.8 okay. Alright, itu pentingnya benda ni Dan kalau you nak tahu tentang research gap Kalau nak tahu, tadi kita dah bincang, contoh eh, saya bagi suggestion 2.6 adalah uh, outline untuk kita punya objektif nombor 1 Biasa perenggan yang terakhir Perenggan yang terakhir 2.6 adalah research gap untuk objektif nombor 1. Standard lah kan bila kita ada section by section dalam penulisan. Nak masuk 2.7 kita sekarang 2.6. Nak masuk 2.7 biasanya kita akan tutup conclusion. Jadi 2.6 ni sebenarnya menunjuk pada literature review apa yang sebenarnya banyak yang diperbincangkan apa yang you boleh simpulkan di situ sebenarnya you akan merumuskan dan panggilkan sebagai research gap jadi 2.6 peringkat terakhir ada research gap untuk objektif nombor 1 2.7 ada research gap untuk objektif nombor 2 2.8 research gap untuk objektif nombor 3 dan seterusnya okey jadi dengan adanya latar belakang yang menjadikan punca menjadikan isu-isu yang relevan menjadi punca pada penyataan masalah masalah iaitu masalah penyelidikan yang mana kita tahu masalah ini boleh diselesaikan dengan menjalankan penyelidikan membolehkan kita mencari solusi dengan mewakilkan research objective, research question dan research hypothesis. Ah ha, dalam kes ni tengoklah kalau kualitatif tak adalah research hypothesis tu. Jadi objektif ni sangat penting. Apa saja bila nanti supervisor tanya, penilai tanya, nanti kalau tanya kenapa you buat ni, kenapa you buat tu. Kita cakap Okey prof kenapa saya buat ini sebab nak jawab research objective nak jawab research question sebab nak jawab hypothesis kenapa you buat tu buat ni buat lagi buat lagi buat lagi sebab nak jawab research objective research question dan research hypothesis jadi bila bahagian objektif ni sangat penting dalam thesis objektif sangat penting dia mempengaruhi penulisan literature review dia akan mempengaruhi dan bagaimana nak guide untuk penulisan metodologi. begitu juga dia memberi kesan pada penulisan dalam analisis keputusan dapatan kesimpulan senang cerita objektif ni daripada semualah semua perkara outline yang ada dalam thesis memang ada kaitan secara langsung atau tidak langsung dengan research objective, research question dan hypothesis. Okey, kemudian dalam outline bab 1 kita ada definisi operasi. Ah ini saya jelaskan secara ringkas. Ingat bukan semua perkataan yang perlu masuk dalam definisi of term atau definisi operasi, perkataan yang penting Perkaraan yang kerap berulang dalam tesis ni mungkin wujud pelbagai makna dan juga definisi. Jadi kita nak memudahkan reader dan juga supervisor kita nyatakan perkataan terma-terma tertentu dan kita buat definisi operasi. So definisi operasi adalah bermaksud perkataan ini dalam tesis ni apa maksud dia. Bukan tesis orang lain atau maklumat lain. So cara dia carilah mana-mana definisi yang paling dekat dengan kajian kita ambil dan buat citation dengan dia titik tambah ayat sendiri lepas tu supaya ayat sendiri yang kita sambung lepas titik tu menguatkan maksud perkataan ini dalam tesis ini jadi kalau sampai dekat proposal defend dan viva tiba-tiba lah panel tanya boleh tak jelaskan maksud leadership contohlah kita pun cerita je kan kemudian panel komen kenapa you penjelasan tentang leadership you tak sama dengan apa yang you tulis dekat definisi of term atau definisi operasi Ah, ha, itu teruk tu kalau dapat komen macam tu. Jadi apa saja jawapan kita mesti konsisten. Dekat kalau orang tanya tentang apa maksud perkataan ni, apa maksud perkataan ni, jadi perkataan itu perlu ada dalam definisi operasi. Kalau pembeza defend panel tanya soalan tertentu, kita pula tak buat definisi operasi, mohon tambah term tu dalam definisi operasi. Ha, jadi kadang-kadang panel tanya sebab dia tak jelas kita tak konsisten apa yang kita tulis. Jadi bila kita baca kita dapat dua tiga makna sebab tu kita tanya apa maksud perkataan ini. Ha, jadi mungkin di sini kita tengok dekat definisi operasi. Hmm patutlah patut you pun tak faham. You pun tulis definisi operasi macam literature review. Definisi operasi ni satu perenggan pendek je. Ha, satu perenggan pendek je. Ha jadi definisi yang banyak-banyak tu namanya definisi konsep. Duduk dia dekat bab 2 bukan dekat bab 1. Ha okay. Kemudian kita pastikan semua perkara ni dah ada alignment, ringkas relevan dan penyelidikan yang terakhir kita nak, kaitkan bahawa di dalam bab satu ni ada kepentingan kajian. English dia kita panggil significant of research atau significant of study. Ini maksud adalah jangkaan apa yang kita dapat daripada penyelidikan ini. Biasanya kita dah bincang perkara ni minggu lepas ada empat bahagian iaitu theoretical, methodological, empirical dan juga practical. Okay, yang tu kita akan bincang nanti masih buat hands on juga. Begitu juga limitasi kajian, limitasi kajian boleh banyak tapi basic, basically orang cover untuk limitation dan juga methodological. Jadi sebenarnya kalau sum, uh, kepentingan kajian tu jadi katalah 1.7, Okay, sebenarnya kepentingan kajian tu dia align dengan chapter 5 di bagaimana sumbangan. Jadi nanti tulis part 5 bagian sumbangan dengan kepentingan kajian pastikan berlaku alignment. Selain itu adalah bagian limitasi kajian juga berada dalam bab 5 kita ada limitasi and suggestion dalam bab 5. Jadi kita ingat apa yang kita tulis dalam bab 1 kena selari dengan bab 5. Okey, saya saya conclude lagi. Latar belakang and memang ada kaitnya dengan literature review dan perbincangan kajian. Pernyataan masalah utama dia adalah dengan ada masalah kita boleh bina research objective. Ha, tapi kita ada kaitkan juga uh, dalam literature review dalam perbincangan kita boleh kaitkan lagi dengan pernyataan masalah kita tahu dengan adanya research objective kita boleh bina research question adanya research question boleh bina hypothesis penting ketiga-tiga ni dalam semua perkara outline dalam thesis dalam literature method analysis keputusan dapatan dan kesimpulan so kita banyak terma-terma yang kita akan guna secara kerap dalam tesis ini. Jadi kita wajar letak definisi operasi, tetapi definisi operasi ni atau definisi operasional ni pendek je. Satu berengan pendek saja. Dan sebuah research tak lengkap kalau tak ada kepentingan kajian. Cuma kepentingan kajian ini adalah jangkaan. Justru nanti bab lima kita tulis sumbangan dan sumbangan itu adalah selari dengan kita punya kepentingan kajian. Begitu juga limitasi kena selari dengan suggestion nanti dekat bab bab 5. Okey, itu dari segi alignment. Kemudian saya letak kat bahagian bawah tu ada empat perkara. Tulis yang relevan, yang penting dan jelas secara ringkas dahulu. Ha ni namanya bab satu ni, tulis yang relevan, yang penting dan jelas dulu. Sebab you tak akan boleh dapat perfect bab satu ni selagi you tak siap bab dua. Ha, jadi lima muka lima muka surat dahulu kemudian tulis literature review cukup. tak ta, sampai lima empat pun jadi. Jadi tak perlu rigid sangat dengan bab satu. Bila dah ada, ha, tulis apa yang penting dan jelas dulu. Cukup dah. Dah kita dah kena tulis dekat bab, bab dua. Okey, fahami konsep bab satu. Bab satu ni kena faham. Yang tu saya jelaskan tadi. Kenapa bab satu ni penting? Sebab kita nak buat balancing dengan alignment ni. Mana-mana ha, uh, mana boleh mula tulis mana-mana outline dalam bab satu. Ha, jadi Kat mana kita kena tahu yang saya section tadi? Kenapa pentingnya latar belakang? Penyataan masalah, objektif, definisi. Kita kena tahu kaitan antara satu sama lain. Okay, citation. Citation penting dalam bab satu. Tapi citation yang berkualiti. Nama pun bab satu. Kita tak nak banyak. Dan sebab tu kita tak nak banyak. Sebab nak you letak citation yang baru. Citation yang berkualiti. And bukan hanya tempatan tetapi antarabangsa. Okay, dan terakhir, bab satu merupakan bab yang terpenting. Memandu untuk setiap perkataan dan penilaian. Okey, satu yang satu yang saya kena sebut kat sini bukan direction saja, bukan penilaian saja tetapi perkataan. Setiap perkataan yang you tulis dalam bab satu akan memberi makna dan juga direction. Ha, pastikan kemas kini time to time bila dah siap bab 2 update balik bab 1, buat bab 3 update balik bab 1. Okey. Ini asas. Ha, jadi yang kita dah cover pada minggu lepas saya conclude kesemuanya nak tunjukkan keterkaitan semua section dalam bab satu dalam satu visual. Okay. Alright, kita nak masuk dekat research background. Okay. Okay, research background yang ni. Kita tahu uh, apa yang nak tulis, apa yang nak dimasukkan dalam uh, research background atau latar belakang. Okay. Uh, okay, yang pertama, uh, tuntutan oleh seorang penilai bila dia baca latar belakang, dia tengok tajuk, okey, jelas, selari dengan tajuk. Ini fokusnya jelas. Ada ketika, bila saya baca latar belakang dan saya tengok tajuk tesis dia, jauh melincong dia. Ha, jadi tu tu, tu, tu pertama ingat bila kita tulis latar belakang sebab ini perkara nombor satu. Eh, pengenalan tak kira, pengenalan satu je tak kira. Jadi dekat latar belakang 1.2 ni bermula je. Ha, jadi kita faham tak? okey, ha, okay, tesis ni berkaitan apa? Jadi kalau latar belakang cerita lain, tajuk bunyi lain, ha, maksudnya tak faham tajuk ni sebenarnya. Ha, sebab tu tajuk uh, latar belakang kena selari dengan tajuk, pastikan selari dengan tajuk dan ini fokusnya dan ini jelas. Kita kita fokus apa yang kita nak kaji saja. Okay, dan kita tahu bahawa latar belakang tu adalah isu-isu yang relevan. Kita nampak semua anak panah tu saya tulis isu relevan. Isu relevan. Okay. Nombor satu adalah agenda semasa. Jadi kita boleh masukkan agenda semasa sebab orang nak tahu tentang kenapa kita nak buat penyelidikan ini apa isu yang terkini, apa isu yang relevan. Jadi kita masuk yang pertama adalah agenda semasa, elok antarabangsa ataupun nasional. Kemudian bila buat research ni, dia satu aspek yang kita boleh katakan dia adalah critical dan ada values dia. Okay, sebab tu saya letak critical atau nilai ataupun bukan atau jadi dan juga. Jadi research ni adalah satu benda yang menjadikan keutamaan And kita kena berikan satu uh, dia merupakan satu requirement juga eh, keperluan dan juga keperhatian sebab kita mungkin terlepas pandang okey kita tak kita tak kita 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 tak buat penyelidikan jadi dengan topik ni dekat latar belakang beritahu bahawa kajian ni adalah kritikal topik ni adalah kritikal dan juga ada nilai yang positif bila kita dah siap penyelidikan nanti jadi seterusnya adalah fundamental dan potensi kita kena tahu apa yang kita nak kita nak hasilkan dalam sebuah penyelidikan ni. Jadi uh, bukanlah uh, kena tunggu dekat objektif tapi menggambarkan. Ha, jadi kalau you nak buat model, macam mana you nak tulis kat latar belakang tu supaya orang tahu you akan buat model lepas ni. Ha, kan. Padahal -kadang kita tak tahu lagi, kita pun tak tahu nak buat model ke modul. Kita tulis di latar belakang kan. Tapi bila finalize dengan supervisor, supervisor kata buat model, you kena betul balik ke latar belakang ni. Ha, sebab itu tak tak highlight kan fundamental. So kena beritahu ke arah yang ke arah output yang jelas dan juga potensi sumbangan. Walaupun dalam bab satu kita ada kepentingan kajian tapi sebenarnya latar belakang tu kita nak baca, nak tengok isu yang relevan tu okey ni boleh buat research ni. So kalau dapat research nanti boleh dapat ni sumbangan ni. Ha, jadi yang terakhir adalah penyelidikan. Ha, kena tahu bahawa wow, latar belakang ni adalah ha, walaupun kita akan bagi tanggungjawab ni dekat penyata masalah tapi bagus juga kalau kita cerita tentang isu yang relevan ni ke arah ke arah yang kita kata Setiap isu ni Boleh ada kaitan Atau boleh diselesaikan Dengan penyelidikan ha, Jadi Bila sebut penyelidikan tu Aspek theoretical Dan literature Dari segi aspek pengetahuan Bila sebut theoretical Literature tu pengetahuan lah So kita kurang pengetahuan Kurang jelas Kurang tahu benda ni Sebab tu kena buat penyelidikan Yang kedua adalah Dari segi kita nak Tunjuk dari segi technical Iaitu dari segi data collection Dari segi analisis So kita panggil itu adalah Methodological ha, Jadi Jadi Uh, semua perkara, topik agenda semasa, kritikal, nilai, fundamental dan potensi dan juga sesuai untuk jalankan penyelidikan, itulah tuntutan yang perlu ada dalam bahagian latar belakang. Okey, jelas yang tu? Ada ha, sebab tu saya tulis juga kat situ punca-punca kepada pembinaan penyataan masalah. Besar juga tanggungjawab latar belakang ni. Dia kena bekalkan isu. Yang isu tu uh, boleh menjadi satu uh, penyataan masalah yang mana isu ni boleh diselesaikan dengan penyelidikan okey okey saya buat satu gambar rajah okey gambar rajah ni sambil-sambil tadi sambil-sambil uh, tadi nak tunggu pukul 9 uh, saya buat satu gambar rajah ni sebab saya fikir saya nak kena visualkan dalam dalam bentuk lain mungkin orang faham dalam bentuk bentuk infografik saya tadi dan mungkin ada orang yang faham bila macam ni kalau you tengok kat sini saya cuba letakkan dekat research background tu ada tiga perkara iaitu general issues, relevant issues and relevant issues tapi ke arah penyelidikan. Kalau saya letak warna hijau kat atas tu ibarat macam bar lah, score bar apa ni. Okay, kalau you tulis general issue saja dalam thesis, di kalangan supervisor tu jadi macam kalau kata saya letak kan yang tiga tu sangat baik, tiga bar sangat baik, dua bar tu baik, yang kat sini adalah sederhana. So you ada isu. Ha, tapi itulah isu you tak tak relevan sangat lah. Isu ni tak tak nampak macam mana kita nak buat proses penyelidikan nanti. Ha, jadi kat situ jadi general issue. Bila sebut general issue, banyak lah macam-macam boleh sebut. Ha, ini yang kadang-kadang biasa student buat, dia cerita macam-macam isu dia. sebab sebenarnya dia, dia tak tahu sebenarnya. Dia tak dia tak scoping lagi apa sebenarnya yang dia nak buat. Okay, jadi satu bar kat situ lah. Jadi sebab tu kalau tengok orang tulis latar belakang, boleh tulis sampai 20 muka serai kadang-kadang sebab 23 sebab dia tulis general issues. Okey, kemudian kita masuk relevant issues. Jadi kalau tanya saya minimum requirement untuk dapat PhD kena ada ni. Uh, relevant issues. Uh, jadi daripada daripada berapa tadi kan? Kalau daripada 2 8 16 8 16, ini kali ni 8 tadi 16, daripada 16 jadi 8. Maksud separuh uh, yang kita buat general issue tu tadi tu separuh tu bukan bukan relevant issue. So kita cacat-cacat balik jadilah 8 relevant issues. Okey, relevant relevan issues juga kan? Tak semua relevant issues tu boleh buat penyelidikan. Ha, kita ingat kita ni buat tesis kena buat penyelidikan. Tak semua relevant issues boleh dibuat penyelidikan. Ha jadi bila kita kita perhalusi satu persatu relevant issues tadi dan kita boleh bina penyataan kepada empat um, issues. Ha jadi empat issues ni menjadi pembinaan kepada penyataan masalah nanti. So empat ni yang paling relevant dan juga merujuk kepada proses penyelidikan. Jadi kita tahu isu ni tak boleh buat research. Oh, isu ni boleh buat research. Jadi final kat sini adalah empat. Jadi kita nak nampakkan ada empat ni. Okay. Alright. Saya nak buka soalan. Saya tak nak laju sangat. Okay. Uh, setakat ni faham tak? Especially dekat uh, latar belakang. Okay. Uh, nanti kita akan pergi pelan-pelan ni. Latar belakang. Okay. Kita akan pergi penyata masalah. Kita akan bagi contoh lepas ni. Okay. Setakat ni boleh faham. And, jadi kalau kalau gambar raja, bagi saya gambar raja ni ini yang saya nak visualkan. Contohnya, uh, ramai pelajar buat general issue sebenarnya. Uh, lagi teruk, tak ada kaitan dengan issues. itu uh, lagi pening lah. Dia ada satu lagi yang yang ni sederhana lah kan. Uh, dia yang yang teruk maksudnya, dia pun tak pasti isu ni ni isu ke tidak. Dia tak tahu lagi isu ke tidak. Uh, dia tak pasti. Sekurang-kurangnya so, yang general issues ni, dia sederhana sebab dia tahu uh, ini issues. Sebab tu dia tak dalam research background. Uh, cuma dia tak relevan je. Uh, okay. Alright, ada soalan nak tanya? Dekat bahagian chat pun tak ada lagi setakat ni. Okay. Doktor. Ha, ah, silakan. Kau nak tanya, memang minima starting tu memang kena lima muka surat je? Keseluruhan buat satu? Haa. -ha. Terpulang kalau boleh buat dua pun tak ada masalah. Kan? Nak masuk dalam orang kata kalau katalah Universiti tu ada buat template Template tu satu muka surat pun tak apa Dia macam ni lah Tanpa ada langsung bab satu Kita nak mula bab dua pun tak tahu nak buat apa Itu ha, isu dia oh, Saya nak buat bab dua Macam mana nak buat bab dua Kalau bab satu pun langsung tak ada Jadi kalau tanya saya Kalau saya nak buat bab dua uh, Kalau saya kan paling minimum Saya kena tahu objektif apa uh, Kalau objektif ada tiga Senaraikan tiga objektif tu Dan saya nak tahu tentang satu perenggan tentang masalah. Bagi saya satu perenggan penyataan masalah dan bagi saya tiga senaraikan objektif maksudnya separuh muka surat lah. Jadi separuh muka surat pun dah boleh dah buat bab dua. Cuma kenapa saya letak lima, kadang-kadang saya letak separuh muka surat atau satu muka surat orang kata kita terror sangat lah pula. Jadi kadang-kadang Uh, apa yang saya nak masukkan tadi tu kita letak outline dalam format kita kan outline dekat universiti kan ada 1.1 pengenalan 1.2 latar belakang 1.3 penyata masalah jadi isilah semua outline tu okey letak 1.1 sampai 1.10 jadi mana yang kita boleh buat kita masukkanlah kita buatlah ha, jadi jangan paksa rela jadi dah siap 30 page 50 page baru nak masuk buat 2 ha, jadi kita fulfill yang mana kita boleh buat tapi bagi saya bahagian yang sangat penting adalah pernyataan masalah dan juga objektif lah. Itu paling minimum kalau you nak gerak kepada literature review. Bukan, bukan itu pernyataan masalah yang betul, bukan objektif yang betul tapi kita nak mulakan. Jadi sepanjang kita akan buat literature review tu, mungkin kita berlaku perubahan, perubahan kecil atau berlaku perubahan besar, mungkin ada penambahan. Sebab bila kat literature review tu kita confirm. Sebab dekat literature review akan jumpa research gap. You tak akan dapat buat research gap selagi you tak habis buat literature review. Uh, literature review hanya dapat bila dah selesai dekat, uh, sorry, research gap hanya dapat bila kita dah selesai semua literature review. For literature review kita baca artikel banyak dan sebagainya kan. Okay, dapat eh? Uh, jadi kalau tanya saya tak alang. Mungkin ada orang yang expert or uh, separuh muka surat pun dia dah boleh buat dua. Uh, cuma kat sini saya ambil konsep uh, standard punya pelajar lah. Uh, jadi, dia nak make sure sebab ni format format universiti dalam thesis dia ada 1.1, 1.2. Jadi saya buat mana yang boleh sebab kita progress setiap hari at least kena ada buat apa yang kita tulis. Tapi kalau kita dah rasa okey cukup dah ni. Ha, jadi dah kita dah boleh move to chapter chapter 2. Alright. Juliana ada tanya soalan dekat bahagian chat dia kata kita nak mencari relevant issues research itu kita kena dapatkan daripada literature review lah kan. Ayep. jadi kat sini relevant issues ni tak semestinya daripada daripada artikel jurnal dan tesis. Memang itu yang paling banyak lah iaitu artikel jurnal dan juga tesis. Tetapi kadang-kadang berdasarkan annual report, annual report daripada industri, report-report daripada kerajaan, kadang-kadang kat situ pun ada yang contoh kan dia kata dalam kerajaan kita kita lemah dari segi garis panduan sedia ada. Garis panduan sedia ada itu research. Uh, dalam annual report ada cakap uh, satu kejayaan ini dapat perlu dibuktikan dengan pelaksanaan eksperimen. Kadang-kadang report Annual report beritahu yang baru okey kita kena buat eksperimen ni. Statement dalam industri dan daripada kerajaan kadang-kadang statement itu ke arah penyelidikan. Ingat industri ada R&D. Ha, jangan lupa pandang tu. Kita buat thesis ingat industri tak ada R&D. Kerajaan tak ada R&D, ada. Ha, jadi Bukanlah kepada literature review semata-mata. Yes, saya kena setuju. Literature review paling banyak lah. Berbanding daripada report daripada industri maupun report daripada kerajaan. Okay. Faham tak maksud saya? Setiap perkara tu ada yang kita boleh selesaikan penyelidikan. Ini lumrah dalam kehidupan kan. Kalau kita contohlah kita sakit, kena ada gangguan halus, jadi kita jumpa ustaz. Kita sakit, kita bukan pakar tak tahu nak apa diagnostik. Sakit kita, kita jumpa doktor. Okey, kalau kita nak belajar tentang ilmu tak tahu macam kita kecil-kecil tu tak tahu nak baca jadi kita jumpa guru, guru nak baca. So sekarang ni apa masalah you nak sebut yang boleh diselesaikan oleh researcher? Ha itulah maksud dia. Ha, jadi kalau tanya saya, lah nak katakan oh latar belakang you sangat baik sebab menampakkan bahawa isu ni sesuai penyelidikan. Ha, kalau bukan bukanlah kata oh kita kita ni hebat tak. Saya pun nak buat latar belakang ni dia ada panggil transaction tau. Mula-mula saya tak dapat relevant issues for research. Kadang pelan-pelan, bila mula-mula start macam general issues lah. Lepas tu kita fikir, hmm, banyak juga dalam general issues ni bukan relevant pun. Nanti kita akan pindah pelan-pelan yang general issue tu akan masuk dekat literature review nanti. Ha, jadi dia memang satu proses yang saya tak tahulah mungkin lah ramai juga genius kat luar. Saya bukan salah seorang genius lah. Dan saya bukan terus, orang kata relevant issues tu, terus relevant issues tu, research tu terus jadi. Tak kadang-kadang standard kan, orang menulis kan, uh, general issues, lama-lama general issues tu, kita makin jelas nak buat apa. Okay? Dan juga Juliana nak beritahu kan, ini mungkin ramai orang tak tak setuju dan mungkin marah dengan saya. Saya boleh cakap kan, mana-mana pelajar yang belum belajar bedah tesis, belum baca dan faham tentang metodologi, macam mana dia nak buat bab satu sebenarnya. Kan, you kata nak buat relevant issues of research buku research methodology pun tak boleh baca lagi. Yang eh, faham? Maksud research methodology pun tak baca, so kita tak menguasai dalam penyelidikan lagi. Jadi kita tak tak faham tesis. Kena buka tesis ni, 2, 3, ke 4, 5, cuba kita bedah. Oh, oh ni penyataan masalah dia. Kita faham. Oh, penyataan masalah macam ni. Ha, berdasarkan tesis itu. Oh, objektif dia begini. Eh, macam mana dia buat objektif? Oh, selari dengan penyataan masalah. Ha, you all kena kena at least menguasai bedah ilmu bedah tesis dan juga tentang research methodology. Ha, itu yang paling baik lah. So bila you dah tak faham apa itu tesis, dah faham apa itu metodologi, bila nak tulis research background ke problem statement, tak ada masalah sangat lah. Yang kita ni contohlah guys, Bu kata buat case study. Tapi kita tak baca lagi buku case study. Macam mana nak buat isu tu, yang sesuai untuk orang buat case study. Ha, isu ni tak semestinya kena buat case study, tapi kita nampak, oh bila nak buat case study, kena ada scan, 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 benda tu ada keywords yang disebut dalam uh, research background. Itu ha, maksud dia. Okay? Yeah. Dapat Juliana statement tu Okay ha. Kalau saya kaji tentang kemahiran bertutur tutur, tutur murid Isu yang dikaitkan adalah anxiety Fear to speak Adakah begitu isunya Okay Kat sekarang ni Kan kita kan menuliskan Kena ada ayat Bukan kita buat point-point kan ha, Jadi Halipah tak akan tulis Anxiety Fear to speak ha, So dengan ayat Jadi kat sini sebenarnya ha, Halipah nak tunjukkan apa Pengetahuan ke Kan, nak menggambarkan kemahiran ke ha, Jadi kita tahu Kalau sentuh kemahiran Apa research yang boleh menggambarkan kemahiran Eksperimen boleh ha, Sesuai lah ha, Jadi kita kena fikir Penulisan kita tu Menggambarkan jalan dalam sebuah penyelidikan ha, Tapi di isu baru kan ha, Isu ni dia kabur lagi Tapi nampak dah orang Kata ha, Ini isu yang relevan ke arah penyelidikan ni ha, Kalau macam ni kalau saya katakan Saya cuba tangkap kan Kemahiran bertutur murid Isu yang dikaitkan adalah anxiety Fear to speak Katalah saya bukan dalam bidang ni. Saya tak tahu apa tu anxiety fear to speak ni. So kalau menunjuk kepada macam ni, ni confirm kena buat satu kajian grounded teori ni. Jadi kita akan menemukan satu teori baru. Ha, jadi kita tak nak di, di kita menulis tu, orang yang membaca akan membayangkan hal yang lain. Itu nombor, nombor dua pula saya nak sebut. Yang mana kita jangan menulis terlalu umum sehingga penilai menyebut perkara yang lain. saya banyak kali cakap dengan student, student tak setuju dengan saya. Tak saya tak nak buat mismethod. Ya. Tapi menuju kepada latar belakang kau ni, kan, baca tiga kali dah saya baca. Mana boleh selesaikan kuanti? Benda ni pun tak jelas lagi. Sebab tu kena buat mismethod. dia macam dia sebab dia tak boleh tak, tak, tak bayang. Dia tak belajar research filosofi, dia tak belajar lagi research approach, dia tak belajar lagi research design dia tak dia tak tahu tentang research strategy tu apa, research choice tu apa. Jadi bila saya tanya macam tu, tak saya nak buat kuanti, tak saya nak buat kuanti. Tapi you tak dia tak sedar apa yang dia tulis tu. Dia tak sedar apa dia tulis tu. Dia ingat latar belakang cerita cerita je kan. Tapi kena ingat setiap perkataan yang ditulis tu memberi makna. Kan macam doktor juga kan. Kalau macam kita tak tahu apa sakit lah family kita ni. Tapi doktor dah tahu. Ha, tengok cara nafasan, ha, tengok nadi, Okay, kemudian tengok pergerakan ha, Jadi struktur badan dan sebagainya ha, Dia dapat tahu dah ha, Doktor sekarang boleh calculate Sebab tu kalau kita tak faham Kadang-kadang kenapa lah Kalau hospital mesti nak timbang Mesti nak ukur tinggi Sebab itu adalah measurement ha, Sebab untuk certain-certain sakit ni Dia kena tahu uh, uh, Berat dan tinggi sebenarnya So baru dia boleh match dengan dia punya Dia punya tools lah kita panggil ha, Jadi uh, dalam kes ni sama juga ha, Jadi kalau tanya saya uh, Saya ibarat you kita sakit kan dan saya barat saya doktor saya kena tahulah nak diagnostik ni apa dia jadi bila you beritahu saya contohlah kalau orang sakit saya tak saya tak boleh nak makan saya tak boleh saya kalau makan ni angin you beritahu ni sekarang ni saya you beritahu saya isu ni kita baca ni baca isu ni kemudian kita predict mix method patu you marah oh saya bukan buat mix method lah tadi you cakap you nak nak sentuh isu ni isu ni isu ni jadi kalau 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 you nak buat kuantitatif saja, tak perlu isu-isu ni. Oh tapi ni isu. Ah ha, nampak dia ada berlaku konflik. Oh ni tapi ni isu. Iya, yeah, tapi isu kita ni nak buat penyelidikan je. Ha, jadi benda-benda tu semua kan Kadang-kadang saya sendiri pun Kalau tengok saya punya tesis, -tesis saya Tesis zaman master saya Bila tengok tesis doktorate saya sendiri pun Saya masih rasa macam Saya ada buat silap ha, Yelah proses kefahaman kita ambil masa Kan? Yeah. Kita nak menjadi seorang researcher pun ambil masa. Nak jadi seorang cikgu pun. Kan? Yeah. Nak jadi seorang cikgu pun. Berapa lama kita betul-betul jadi cikgu yang betul-betul faham. Kan? Yeah. Kalau nak jadi lecturer pun. Berapa tahun yang betul-betul nak jadikan sebuah lecturer tu faham. Jadi setiap tahun yang kita melalui proses tu sebenarnya ada kekurangan. Dan itu juga saya kena admit yang saya pun berlaku ini tu. Kalau orang kata nak tengok TC saya, okey. Tapi saya kata kadang-kadang apa yang saya cakap hari ini berbeza. Saya boleh kritik diri saya sendiri. Sebab ketiga itu kefahaman saya berbeza. Ha, jadi mungkin nak dapatkan pemahaman yang sebenar tu mungkin ha, tersalah. Jadi saya banyak melalui proses yang dipanggil saya dan juga student saya. Ha, jadi bila panel tanya soalan dan panel tu pula yang bagus dia interpret lagi. Ha, itulah ni nama dia. Ha, sebab tu bila isu ni orang yang nak tulis latar belakang ni kalau dia tak faham apa itu tesis, kalau dia tak baca buku metodologi, dia tak sedar apa yang dia tulis tu ha, salah dia tahu nak marah je. Supervisor salah lah. Penilai tak faham dia lah. Jadi, kadang-kadang saya dengar balik. Padahal yang komen tu bukan tahun-tahun sekarang ni dah lama dah. Betul lah statement prof tu. Sekarang baru saya faham. Hari tu dia cakap saya tak faham. Rupanya lama-lama tu baru, baru saya faham. jadi bila belajar, contohlah kan saya agak lambat belajar research philosophy dan research approach. Saya ingat saya saya start tulis thesis since master 2004. Jadi saya faham pasal research filosofi tu bila dah tu uh, 2013. 2013 saya faham. Ah, research filosofi tu apa eh? Ketika tu dah ada doktor. Uh, jadi bila faham, aduh salah sebenarnya. Jadi baru ketika tu lah kita sedar bahawa oh lemahnya aku punya tesis sebelum ni. Uh, jadi kita dah nampak benda tu. Okey. Okey, ya yes, yeah. saya. Nak tanya, okey. Nak tanya, uh, tadi doktor cakap pasal uh, citation tu kita tak boleh ambil yang lama-lama. Ya. Yeah. Yeah. Uh, tetapi kalau misalnya contoh saya punya tajuk sustainable development. Okay, uh, boleh ke saya nak side the um, peringkat awal uh, cerita pasal sustainable ni? For example tak, you, you punya objektif ada nak cerita apakah sejarah SDG ada tak? Uh, uh, ah yeah, ya memang adalah sejarah mana kita nak cerita yang ni ni ni. Soalan saya dekat you punya objektif kajian ada tak nak tulis apakah sejarah SDG Tak ada dan kenapa nak cerita sejarah? Oh okey. Jadi sejarah tu boleh cerita dekat literature review. Ah okey dalam se, itulah sebab jadi pun, sekarang ah. ni keyword dia simple je you nak buat SDG. Ya. Yeah. Kau nak tahu sekarang kenapa SDG sangat penting ni 2022 dua ni? Kenapa? Ah, kenapa ah. penting dia? Itu yang yes. you kena tulis. Itu yang you kena tulis. Jadi kalau you, kita start kita ni dia kata okey daripada zaman dan uh, before century lagi. Itu ni dekat literature review. Sahaja. Literature ah. review sejarah kena cerita dekat literature review bukan kat bab satu. Ah okey okey. Jadi dua Aha. keadaan. saya okay. pun belajar juga. Aha. Masa saya buat PhD, saya kena hentam. Wah, dah ada doktor pun kena hentam juga. Fazli, sejarah bukan dekat bab satu. Kalau you nak cerita sejarah, you create dekat bab dua. Bab tiga baru literature review. Rupanya saya cek, oh dalam kajian agama pun macam tu, kajian sejarah pun macam tu. Rupanya kawan saya belajar kat luar negara, ah betul, aku punya supervisor pun lesu letak research background dekat bab 2. Bab 3 baru literature review. Ha, nah, itulah sebab apa aku itu silap. Aku buat sejarah kan dekat latar belakang. Kenalah aku. Jadi kena letak buat dua. Jadi benda tu kena kat saya. Betul lah. Ha, macam, okay. macam kita seronok menulis kan. tadi bukan apa tau. Uh -huh. Orang yang nak baca tesis, dia nak cepat. Kita ni nak buat apa sebenarnya? Ha, dia macam itulah. Tak okay, payahlah itulah. nak drama-drama sangat. Kalau drama-drama simpan dulu nanti kat literature review. Kita so, baca... Mana dekat, dekat LR tu memang kita boleh ceritalah Ada sejarah, everything semua so boleh. Ya sebab Maksudkan? sebab tu saya kalau i perasan tadi saya tulis 2.2. Apa maksud 2.2? 2.2 adalah extension daripada latar belakang. Alright, okey. Ha, cerita dulu. Kau tahu dalam part dua yang penting nak cerita teori kan? Nanti ha. dulu. Break dulu teori. Sebelum masuk teori nak cerita apa ceritalah. 2.2 ke 2.3 ke tapi bila dah masuk teori dah tak ada chance dah. Dah tak ada chance dah nak cerita benda-benda lain. Sebab apa tahu? Saya masukkan dalam literature review sebab bagi literature review adalah orang kata lanjutan. Sebenarnya yeah. bab 1 ni ada lanjutan dia iaitu dekat bab 2. Bab 2 ni orang nak baca tentang uh, contohlah kan bila dia cakap tadi citation baru kan. Hmm. Sebenarnya nak cerita pasal SDG ni saya ada 20 citation, 20 citation. Yeah. Tapi so, saya tak ambil 20 citation, saya cuma ambil 1 dan 2 je. Dua citation je saya masukkan ke latar belakang. 18 lagi saya akan cerita dekat literature review. Uh, okay Okay okey faham. Alright, right, thank you. Eh, saya, saya cerita ni bukan apa tau. Kita, kita nak buat benda yang simple dulu. Bila kita tulis perkara yang penting saja dekat bab perkenalan, nanti bila kita dah siap, kita baca balik. Dan kita akan bagi dekat kawan-kawan kita. Clear tak? Ui, crystal clear lah kau punya bab satu ni. Walaupun lima muka surat tapi jelas apa nak buat. Nah, itu yang kita nak cari sekarang ni. Bukan kita nak kejar muka surat. Kita tolong, tolong jangan kejar muka surat sekarang ni. Kita jangan paksa. Kalau awak cerita pasal sejarah, saya cakap tadi, tambah satu objektif boleh tak? Kenapa? Sebab saya nampak you nak buat sejarah lah. Boleh tambah satu. Apakah sejarah SCG? Ha, kan kita dah pening dah. Macam mana nak siapkan SCG? Pergilah interview. Kalau oh, saya tak nak buat interview, habis itu cerita sejarah. Dah cerita sejarah, kena selesaikan lah. Ha, jadi benda-benda macam tu lah kita baru belajar bahawa Alamak, kena kena telitinya penulisan dalam bab satu ni. Ha, ah yeah. ya, Bahasa bab satu ni every single words ada meaning dia. Ada maksud setiap every single word yang kita tulis dalam bab satu. Sebenarnya normal sebenarnya bab satu orang buat silap sebab kita baru baru first semester, Second semester, baca tiga pun tak banyak lagi. Kita punya macet pun belum sampai tinggi lagi. So memang mistake yang tinggi adalah dekat bab 1 dan bab 2. Ketika tu kita tak macet, kita baru lagi belajar. Jadi ingat bab 1 dan bab 2 lah paling banyak yang kita kena redo, yang kita kena improve. Sebab disebabkan proses kematangan dan juga memahami tu. Apa itu tesis? Ha, jadi Kadang-kadang kan kita ada ras, ada perasaan, eh kawan kita buat elok dia dapat PhD, dia buat macam tu pun lepas dia. Kita cuma tengok dari sudut uh, yang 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 kurang tu. Padahal you tak tengok pun tesis yang yang bagus kan. Push Best lah latar belakang dia. Ha, kita tak cari yang macam tu, kita cari kawan kita buat elok je dapat PhD. kita akan cari yang excuse atau yang kurang. Okey, lepas ni memang kita kena kan saya dah ajar minggu yang pertama kan macam mana nak cari database tesis kan mencari tesis secara habis-habisan kita ada 35 database di situ tujuan saya sebenarnya you saya nak you all bedah dan you menemukan satu tesis okey kalau nak cerita pasal latar belakang this is the best tesis yang boleh rujuk ha, jadi itu tujuan kita lah kan kita bukan nak cari yalah kau kau saya ramai yang yang selalu query ha, dia boleh ah ha, zaman PhD kau tak tengok tesis dia simple je kalau macam dia punya tesis tu aku boleh dapat PhD saya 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 kalau boleh telinga saya saya tak nak dengar perkataan macam tu lah jadi Uh, rezeki masing-masing kan Yang dah lepas-lepas lah uh, Yang kita ni Kena-kena ambil tahu lah kan? Jadi Supervisor kita nak macam mana uh, Jadi apa yang kita belum fulfill Kita kena fulfillkan kan? Okay untuk Up general Bolehkan masukkan statistik Okay terima kasih Hanan Hanan Statistik bagus Saya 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 pun sangat suju Kalau statistik Yang dimasukkan dekat latar belakang Tetapi uh, Dia ada tetapi tu bagaimana you interpretasikan data tersebut dalam menggambarkan implikasi dalam penyelidikan ini. Ha, itu yang susah. Sekadar letak jadual, sedap trend. Okay. Saya, daripada saya buat SEM 1 saya ingat lagi. SEM 1 dan SEM 2. Dan supervisor saya buat tanda soal selalu kat situ. Saya banyak masukkan statistik. Sebab kita jumpa macam-macam kan. Kita letak statistik. So, dia tulis tu, so what? So what? So what? Dan saya tanya dia, Prof, kenapa salah ke tak? Sakat tipik jadual, tipik raja, bayar tak bayar? Saya nak interpret. Interpret tu bukan sekadar interpret. Interpret. Kenapa table ini, kenapa statistik ini ditunjukkan dengan latar belakang, dekat kita punya latar belakang. Apa makna dia? Apa makna table ini kepada penyelidikan kita? Oh, kat situ terus. Oh, balik betul langgok je lah. Apa yang dia cakap oleh sebuah itu betul kan? Apa makna statistik ini Kepada penyelidikan kita ha, Sepanjang drive tu Memening eh, Bukan mening Orang kata termenong lah Macam so, mana nak tulis macam tu kan eh? Tapi setuju Memang setuju betul Kita ni buat research Tak payahlah Tak payahlah Memeningkan pembaca ya. Jadi suai saya Tak buat tanda soal so what? so what So what So interpretasi Ke arah penyelidikan itu Saya tak mampu Jelaskan Dengan rajah itu Jangan tinggalkan Uh, sesuatu tanpa ada interpretasi Dan kita sekarang ni buat penyelidikan Interpretasi kita sebuah penyelidikan And kalau doktor Kalau kerja saya sebagai doktor medical So dapat patient punya X-ray ke Dapatkan report tu Saya kata macam mana nak interpretasi report ni Untuk saya mengubati pesakit saya Ataupun saya nak bagikan teknik apa Rawatan ke bedah ke bagi ubat yang sesuai jadi, itu tujuan dia. Jadi, interpretasi daripada jadual dan rajah tu sangat penting. Uh, saya tak, saya, saya setuju. Rajah tu penting, figure, statistik semua penting. Tapi, tanpa ada interpretasi ke arah penyelidikan, yang tu kurang kekurangan kita yang kena, kena tambah baiklah. Eh? Doktor, okay. tahu, satu lagi Doktor. Ya, yeah, ya. Yeah. Okay. Uh, okay. Uh, actually, tadi saya tanya pun sebab saya refer pada saya punya chapter 2. Okay, yang chapter 1 ni, ehm, uh, um, Uh, cakap pasal citation, doktor kata kita hanya letak the latest latest citation saja kan. So kalau macam saya contoh Saya uh, punya tajuk awal untuk uh, untuk chapter 1 identifying the most important element and factors. So uh, uh, on sustainable development Sampai like lah lebih kurang dan kita ada 2018 2000 uh, apa uh, 2017 itu kita kena masukkan semua ke ataupun hanya ambil the latest 2021. Tu macam mana? Okay, kalau tanya saya kita kita lebih tahu um you you dah ada kita panggil mapping awal lah initial mapping uh -huh. so you dah tahu apa variable yang akan digunakan dalam penyelidikan okey okey kalau so, semua variable yang you nak buat tu ada pada tahun 2022 dan 2021 tak payah sebut tahun lain dah tetapi uh. kalau kalau variable uh -huh. itu uh, tak ada disebut pada tahun 2022 2021 dan kita kita heran ni memang kajian kita kenapa you nak buat di sini saya hairan bila sebut SDG ni ada lima factors Tapi orang selalu tertinggal factors yang ni Factors ni fundamental Last orang sebut benda ni pada tahun 2000 Oh berat tu kalau tanya saya kajian yang bagus ni Macam hmm. mana you nak mengembalikan factors 2000 tu Bersama-sama dengan factors-factors lain Untuk dilaksanakan pada era 2022 ni hmm. ha, Jadi tapi kalau semua factors tu ada tahun 2022 Dah lah kita kita ni baca kat bahagian latar belakang kita nak tahu oh dia nak buat benda ni. Oh bagus. Bagus dia sebab apa tahu? Kita nampak 2022, 2021 kita kata apa? recently sesuai pada era ini. Kan eh, sebab you ingat dekat bahagian contribution apa you cakap? Oh nak beri sumbangan kepada industri, beri sumbangan yeah. pada kerajaan, sumbangan Betul. kepada pendidik. Kalau ambil tahun lama, relevant lagi kepada industri. Relevant lagi kepada kerajaan. Jadi itu yang orang expect dekat kita punya buat satu. Faham tak? Maksudnya hmm. Dia, dia nak benda tu yang meyakinkan. Hmm. Saya tahu ada yang lama. Tak apa, bab dua kena cerita balik. Bab dua you boleh cerita balik. Hmm. Uh, orang cukup cukup tahu lah kan macam kita tengok movie pun kadang-kadang, uh, macam ni. Tapi bila bila kita baca tengok tengah-tengah baru -tengah kita faham. Oh, sebenarnya kronologi ni macam ni. Kan? You jangan komplekskan pemahaman pembaca dekat bab satu. Kita nak bagi dia satu je jelas. Jelas kita, okay, ni objektif kita. Sebelum nak faham objektif ni, jom bacalah latar belakang dan juga penyataan masalah. Supaya dia boleh terima saja. Kan, kalau kawan saya panggil dia kata kalau kita nak pergi perang, jangan habiskan peluru. Bagi satu-satu. Ha, uh, kan? Uh. kalau kata pakai peluru yang satu ni dah kalau kita dah bagi pun dah jelas, tak payah keluar peluru lain. Uh, simpan dulu. Dalam konsep ni sama juga dalam dalam bab pengenalan. Tapi kalau tanya saya, eh, saya ulang balik, bukanlah saya menghalang atau mengharamkan citation lama. Tidak. Tetapi jika ada citation baru yang menyebut tentang perkara itu Maka hmm. yang lama tu kita simpan dulu masuk dekat literature review nanti So tak payah mention lah dalam, dalam citation tu cukup yang the, the latest one lah macam -macam Sebab jenis. satu lagi saya nak beritahu Semua citation yang you cite dalam masa kabar satu uh -huh. Kena cerita balik dekat kabar dua Kena cerita balik Oh, Semua Ada orang kata saya dah cite yeah. kabar satu Memanglah you cite by satu You dah cerita semua ke You beritahu objektif dan juga dapatan dia je kan dia pakai uh -huh. method apa, dia pakai teori uh -huh. apa? Dia tak bincang pun uh -huh. lagi. Sila uh -huh. cerita balik semua dekat literature review. Uh -huh. uh, jadi semua pe yang saya beri cakap dalam bahasa sayalah, bahasa technical, pertimbangkan semua citation dalam bab satu akan ada perbincangan semula di dalam bab dua Okey. Nah, uh, kan? jadi dia, dia dia tak akan ada citation dalam bab satu tu cuma ada bab satu so, Citation Ahmad ni cuma akan tanya ke dalam bab 1. Uh -huh. uh -huh. Saya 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 soalan saya dekat Viva saya tanya. Okay, minta maaf saya nak tanya uh, Dekat bab 2 saya tak jumpalah Ahmad 2018 ni Di dalam bab 1 dia cakap Ada pula tu dekat penyataan masalah Ahmad tu Tapi fresh lah Saya tak tahu Ahmad ni buat apa Dia buat kajian apa Dia buat pakai method apa Tapi you side dia dekat bab 1 Saya anggap semua citation bab 1 ni sangat penting Alright ha, okay. Jadi jadi um. benda tu kan uh, Ada student yang tergamam tau Dia faham Bila dah side seorang tu Tak boleh side dah oh. oh. Okay, jauh sangat perjalanan you ni Memang saya jumpa Dia kata ah, Saya tahu Kalau dah set orang tu Tak boleh nak set lagi Kali kedua dah Oh Bukan Boleh set Tak ada masalah Yang tak boleh Ayat sebiji Yang ada dalam penyataan masalah Copy balik ayat tu Masuk ke literature review Itu salah hmm. Tapi set balik yang sama Tak ada masalah Jadi hmm. kalau kadang-kadang Saya selalu Saya selalu Kalau proposal defense Saya saya cakap simple je Ni semua yang you set Dalam bab satu ni Dah cerita kat Dalam bab dua Ha sama ada jawab tak ataupun mm. nanti saya dah double check. Ha tak payah double check mm. saya dah -check, mm. check dah tak ada. Ha kenapa benda tu tak ada? Tak Jadi sebenarnya apa yang you said dalam buat satu ni tak penting lah, eh. Eh penting. Mm. Kalau penting kenapa tak ada cerita lanjut dekat literature review? Mm. Ha jadi okay. saya cerita dia dekat literature review ni ada tahun 2022. Kenapa tak masukkan dalam research background? Kenapa saya jumpa dekat literature review je? Kenapa tak ada latar belakang? Statement ni lagi jelas berbanding dengan apa yang you masukkan kat latar belakang tu. Latar belakang tu citation 2000 yang dekat literature review 2002. Kenapa yang bukan 2022 ni masuk dalam latar belakang? Kenapa latar belakang tak ambil yang lama? Hmm. Sebab sebab perkataan latar belakang tu merujuk kepada yang lama. Kita no. tukar nama lah. Latar belakang <laughs> tu tukar nama lah. <laughs> okay, okay. Mom, thank you. Okay. Okey, uh, doktor bagaimana kita nak pastikan isu yang kita kaitkan Dalam research background adalah bidang kajian kita Okey, Adalah kalau baca jurnal, jurnal bidang kita uh, Itu antara benda yang clinical Ini tesis yang baik, ini cerita tesis yang sangat baik Dan saya komen uh, sebab saya, uh, saya nak bagi another level untuk tesis tu Saya kata, you tulis bagus dan kalau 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 nak memerangkap penilai memang saya terperangkap dengan cara penulisan tu. Tapi saya notify uh, bila saya go to you reference citation yang you rujuk ni bukan dalam bidang you. Ha ah, dia macam nampaklah kalau budak yang apa yang perfectionist ni kalau kita komen dia dia nampak macam terkejut lah kan. Uh, saya so, kalau ikutkan ni contohlah tempat saya kan. Ini mostly citation ni adalah daripada pendidikan. Pure pendidikan dan you register kat sini adalah pengurusan pendidikan. So dekat bab satu ni saya tak nampak mana-mana authors yang merujuk pada bidang pengurusan pendidikan. Dia cuma bidang pendidikan. Kalau you teruskan begini tukar fakulti lah. <laughs> Saja memang mulut saya macam tu kan. Tukar fakulti lah. <laughs> okay, jadi salah satu yang saya kena sebut. Tadi kita banyak bincang dari segi tahun kan. Nak till kini. Yang kedua adalah bidang. Ha, itu salah satunya. Kalau kalau dalam akademik. Kalau nak berhadapan dekat proposal defense dengan Viva. Biasa orang tengok reference. Tengok dekat reference. jadi orang cross check tengoklah dan sebagainya. Itu itu satu lah. Yang kedua adalah kita. ini nama dia penulis. Kita lah otis. Sejauh mana bila you menerangkan sesuatu fakta dengan pemilihan perkataan yang sesuai dari satu ayat ke satu ayat hingga menjadi satu perenggan yang baik. Perenggan pertama dengan perenggan kedua tu synchronize dengan elok. Kedah itu juga memainkan peranan dalam menyampaikan dalam bidang kita. Ha, kan Kata-kata ha, you bidang dalam pendidikan Jadi kita kenalah tema kita pendidikan Sumber kita merujuk kepada KPM Ini ha, pendidikan lah Jadi kalau cerita pasal kewangan Contoh kepada bank negara Dia memang kalau kita faham Genetik dalam tesis tu perkataan yang kita pilih Contoh yang kita pilih tu memang Ikut kesesuaian dalam bidang kita lah Kan? macam tu lah Zina tanya mungkin ada multiple, kita punya apa? Multiple disiplin kan? Macam student saya, dia buat management accounting. Management accounting tu ada satu, ada banyak-banyak sub area. So sub area yang dia ambil tu adalah dalam bidang uh, kejuteraan. Memang ada management accounting bawah kejuteraan. Jadi banyak citation ni adalah dalam bidang operation management, teknologi management dengan engineering. Jadi apa yang saya kata dengan dia, okay, sekarang ni saya risau setiap kali. Saya risau bila you hantar you punya proposal ni, panel kata suruh tukar bidang. So sekarang ni kita identify bidang you ni dalam management accounting. So apa je journal yang wujud? Kita pun identify semua so, banyak. Oh punya banyak bau sudah. Puh, banyak dalam management accounting. So kita pun identify. So bila kita buat research ni kita tahu tau siapa yang siapa nama-nama yang sama bidang dengan kita. So kita dapat tahu eh. You punya topik ni kalau kita perasan siapa yang you selalu cite. Okay nampak. Dia ni semua professor accounting tau. Ini ni profesor accounting tapi dia punya topik bidang dia bidang operation accounting. Jadi tengok dia hantar jurnal kat mana. Ha ni, ni jurnal-jurnal yang you kena baca. Dan bila student saya check di situ, dia punya bab satu dah berubah. Ha, saya tengok kat reference kan cantik. Ini ha, tak ada orang lah question yang ini bukan bidang accounting. Ha, jadi yang benda tu. Azlinda tanya soalan tadi. Azlinda kena tahu dalam bidang kita ni kita akan sedar tau tanpa tanpa kita sedar kita tahu bahawa siapa scholar yang yang hampir dengan bidang kita. Kalau kita ada multidisiplin, siapa yang multi disiplin ibarat macam macam kita. Macam saya, saya punya konsep adalah saya memang suka pada topik kejuruteraan, tapi kejuruteraan saya mesti di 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 diimplikasikan di dengan performance. Apa saja orang nak orang nak study apa, Lelah sekali mesti performance. Jadi saya punya interest kat situ. Ha, jadi saya saya kena identify beberapa scholar yang scope dia sama macam saya. Ha, jadi tengoklah Ha, jadi kalau tanya saya Kalau saya pergi Tesis saya buat pada Management pun Dia nampak kejuteraan Pengurusan tu Kalau pergi pada Ekonomi pun Nampak kejuteraan Pada ekonomi tu Tapi end dia Last kali performance ha, Maksudnya kalau kata IV Kalau kata dalam Kuantitatif Hujung dia mesti Dependent variable dia Mesti performance ha, Kalau dalam Kualitatif pun Dari segi Impact dia Akan ke arah Prestasi juga ha, Jadi kita akan tahu Siapakah orang yang kita Dia kenal kita Kita kenal dia lah Dalam konsep citation lah bukan jumpa tapi kita kita tahu dan kat situ dan you tahu bahawa okey orang Cina memang bidang sama jadi kita boleh track dia di hantar dia terbit artikel di mana dan sebagainya mention dalam kepakaran bidang macam mana nak cari fokus dalam bidang tersebut boleh bagi contoh uh, saya ada ajar tak tahulah Hanan Hanan join ke cohort 19 atau Hanan join hari ni je saya dah cover Apa dalam yang ini? hari ni. So Alhanan bukan peserta code. So kalau peserta code kita dah cover uh, bulan lepas eh ke awal bulan kita dah cover tentang database thesis. So database thesis tu ada satu topik yang kita ajar macam mana nak identify expert dengan gunakan Google Scholar dengan type, label titik dua bidang so Google akan meshkan bidang kita. So bidang tu biasanya kita pakai Google Google Scholar. Kenapa Google Scholar boleh meshkan dengan artikel dan jurnal? Ah ha, tu ada teknik dia. dengan menggunakan cuba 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 type dia nanti uh, uh, Google Scholar how to find expert. Uh, how to find expert using Google Scholar. So dia akan ada yang kalau you ingat inilah type dia L A B E L titik dua bertindih sebut nama bidang. Tapi kena register Google Scholar dulu. Once you dah register Google Scholar then you kena type label. Label tu dia punya command lah. L A B E L titik dua bertindih bidang apa. Ha, semua tu tak ada space, semua rapat nanti Google Scholar akan match, dia akan identify expert yang duduk atas sekali tu yang paling paling dekat dengan bidang lah. So kita akan check lah kadang-kadang oh, ni ni betul. Ni lah orang yang kita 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 biasa cite. So kita boleh dia akan dia akan dia akan, dia akan senaraikan semua artikel jurnal dia yang yang dia dah terbit dan kita boleh sort juga ya, ambil yang tahun 2022 ke atas. Ha, right. So ada satu, ada satu lagi adalah keadaan trace yang saya dah ajar kan from one article kita boleh identify similar article. Kita ada satu article dia, kita ibarat macam buat snowball lah. Kita ada satu article dan macam mana nak snowball article lain yang mirip dengan apa yang kita dah jumpa. So yang tu pun kita boleh gunakan Google Scholar dengan pilih related dan juga citation. So based pada related dan citation, dia akan match another article yang same with the article yang kita dah ada. Ha, eh. Okay, bolehkah kita tiru gaya penulisan? Boleh, Nurmaini lah kan, contoh Nur Maini kan. Uh, saya punya bidang. Uh, kalau you all boleh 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 relate kan. Okey. Uh, bidang saya ni suatu masa dulu maksudnya bidang ni bidang supervisor saya, bidang supervisor, bidang atas-atas supervisor saya. So dia orang study pasal total quality management. Eh total quality management. Dan saya, uh, ni sebenarnya cerita-cerita tentang susu jalur lah kan. Eh. Uh, first PhD, first student PhD supervisor saya, dia tak buatlah QM. Tapi dia buat benchmarking. jadi dia buat benchmarking. So, objektif dia sama je. Supervisor saya ada objektif. Contoh lah, ni andaian. sebab dia terlagi-lagi sikit. Saya beri gambaran andaian. Objektif satu, objektif dua, objektif tiga, objektif empat. Dia copy je supervisor dia punya objektif. Okay, copy je. Copy je. Lepas tu, keluarkan, tukar je TQM pada benchmarking. Saya pun sama. Ikutlah dengan andaian. Eh, sebab saya lain sikit. Tapi nak bagi gambaran je saya dengan supervisor saya saya ikut je semua objektif supervisor saya. Saya tu dia saya keluarkan QKM tu gantikan dengan Lean C Sigma. Okey, bila kita nak buat tesis, outline kita orang sama je. 1.1 sampai lah 5.6 sama je. Eh, bila nak tulis satu perenggan sama je. Ha, cuma perenggan dia nak cerita tentang kepentingan QKM. Saya kena tulis kepentingan dalam Lean C Sigma. Sama je. Cuma yang beza tu tukar fakta dan cara nak mengolah fakta itu. Jadi kalau katakan saya buat betul-betul ikut acuan supervisor saya dia dia siapkan tesis 200 muka surat saya pun dapat siapkan 200 muka surat. Kalau macam tu adakah salah? Tidak. Ada kata niin kena? Tidak. Dia buat topik lain, saya buat topik lain, cuma flow je sama. Saya ada jumpa beberapa, lagi-lagi lelaki lah. Saya jumpa ramai lelaki stuck nak menulis tesis. Saya kata dengan dia macam lah And you ni jenis orang yang kita kena ada final draft. Lepas tu buat kita touch up So dia ni memang dari awal memang dia kata dia nak buka Nak mulakan pada zero Ada seorang sekarang ni ada seorang student saya daripada Indonesia Dia terlalu sibuk jadi saya bagi satu tesis yang bagi saya sesuai dengan keadaan Problem dia, saya bagi satu tesis kat dia full tesis Saya kata dengan dia tak payah pening-pening Kalau tesis ni 200 muka surat saya nak you buat 200 muka surat je Ikut setiap perenggan dia cuma tukar citation kita That's it Okay ha, ni nak submit dah tesis dia Memang lurus betul dia. Eh, bagus. Saya memang harapkan dia lurus. Jangan bingkuk bengkok. Sebab saya rasa tesis ni okey lah bagi saya. Nak kata excellent tidak. Tapi very simple dan student boleh ikut. Uh, jadi kalau tanya saya, ambil je tesis ni ikut. Dan saya pesankan dia tak boleh ambil citation yang dalam ni. Sebab topik dia lain, topik you lain. Saya cuma nak you ikut tesis ini, ikut flow dia daripada mula habis. Ikut. Dia pakai method apa, ikut. Dia pakai analisis apa, ikut. Objektif dia, ikut. Semua ikut. Canangan dia, sumangan dia, semua ikut. Cuma tukar dah konteks ni je. Kalau tanya saya, tak ada masalah. Ya, tak ada masalah. Dan ramai orang buat macam tu pun. Tak ada masalah. Kan? Yang yang bermasalah, orang yang cuba nak mencari inovasi dalam dalam tesis. Awal-awal lagi, oh, projek oh, aku lain tak sama dengan orang pun, lain. Semua lain. Hmm, lain tu lah yang susah. Eh, kalau tanya saya, tak ada kesalahan one Norma ini. Ada pengalaman saya dengan student saya sebelum ni, bila check turning in, lebih kurang je konsep dia buat, tak sampai pun 10%. Tak sampai pun 10% turning in. Dengan konsep orang kata ikut je tesis yang sebelum ni. Tapi kita kena tahu tesis apa yang kita kena ikut Then make sure Objektif kita sama Ni nak ikut tesis dia Objektif dia lain Objektif kita lain Tajuk lain tak apa Tapi arahan tu Dia nak tengok Identify level Kita pun nak tengok Identify level Objektif tu Determine Kita pun determine Oh tu jawatan dia 3 Develop Kita pun develop Carilah tesis yang sama Dengan Research objective Tajuk apa pun tak ada masalah Yang penting Research flow dia sama Okay macam mana kita nak cite authors yang artikel kita baca, author tu pun uh, cite dari authors lain dalam artikel dia tapi dah lama, lebih dari 10 tahun. Okay Nani, kalau you cakap sekarang ni nak cerita dekat uh, data dekat latar belakang atau penyataan masalah atau literature review. Okay, kalau literature review tak ada masalah. Okay, kalau dekat latar belakang, dekat penyataan masalah, lagi-lagi dekat penyataan masalah, kalau you cite benda yang lama, kenapa? You kalau jumpa orang yang baru, cite je yang baru. Kan? Kenapa dia kenapa kenapa saya cite orang yang lama? Kan contoh simple, soalan simple. Kenapa saya cite orang yang lama? Sebab nak bagi tahu saya ni nak buat research. Jadi yang support literature yang ada cuma dia je. Okay, clear kan? Oh, okay. Lepas tu saya dapatlah finding saya. Dan sekarang ni Nani tak payahlah cite dia, cite saya lah. Kenapa nak cite dia? Sebab dia buat benda yang sama, saya pun buat benda yang sama. Jadi side lah saya. Kan? Ha, jadi saya ada finding. Side lah finding saya. Saya ada conclusion, side the conclusion saya. Kenapa nak side yang yang lama lagi? Yang lama tu kita akan cerita dekat mana? dekat literature review nanti. Ha kita ni kadang-kadang uh, orang kata baca artikel, baca artikel Nurul Fazli Habibdin. Tapi you tak side pun Nurul Fazli Abidin. You side orang yang dalam paper Nurul Fazli Abidin tu. Padahal Nurul Fazli Abidin tu ada objektif dia dalam tu. Ada finding dia. Ada conclusion dia. Ada suggestion dia. Tak nak side yang tu. Nak juga side yang orang ada dalam artikel tu. Ha, okay. Saya ulang balik. Alright. Nak side yang lama tak ada masalah. Kalau nak inform saja, Bukan nak bincang. Nak inform. Okey, bila menuju SDG, gurus SDG adalah Yakub 2010. Titik, dah. Jangan bincang pasal dia. Just nak maklum. Berdasarkan kajian terbaru 2022, ah yang tu yang kena bincang. sekadar nak maklum tak ada masalah. Tapi jangan kupas, tapi jangan bincang yang lama. Kita kena sebut yang baru. sekadar nak inform, tak ada masalah. Inform wujudnya teori, siapa miliknya teori ni? Maslow tahun bila full stop ha, terus site yang baru ha, tak payah kita membincangkan hal yang lama dia jadi tak relevan kalau tanya saya bincang pasal Maslow tak relevan so sekarang ni zaman kita yang berhadapan dengan inflasi kesan daripada keperluan insurans keperluan dengan komunikasi seperti wifi itu tiada dalam Maslow dah ha, jadi kita just nak beritahu je okay, kajian ni tentang keperluan dalam hidup yang di, yang diperkenalkan oleh Maslow titik namun Uh, keadaan dunia dah berubah. Uh, okay. Berapa kajian terbaru menyatakan bahawa dalam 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 keperluan ekonomi dan sosial, berapa perkara baru yang tidak dinyatakan oleh Maslow perlu diadakan. Antaranya, jadi uh, itu yang kita nak tahu. Uh, Maslow tak ada cerita. Uh, nak cerita pasal Maslow, uh, cerita dekat literature review nanti. Terima uh, Saya nak tengok uh, ada tak yang tertinggal lagi. Saya sudah respon semua eh. Okey, ada soalan Muhammad saya terlepas. Betul. Uh, saya, saya respon Kata. soalan Muhammad dulu. Uh, nanti kang siapa Rosina eh. Nanti saya respon Rosina. Uh, bagaimana cara untuk memantapkan literatur dalam bab satu proposal Memantapkan literatur dalam bab satu Terutama dalam latar belakang Bagaimana cara nak memantap Okey, Bukan memantapkan literatur lah kan Kadang-kadang bila sebut literatur Faham lah maksud saya Maksudnya macam mana nak, nak memantapkan citation Ataupun fakta yang berada dalam latar belakang Okey latar belakang yang pertama kat sini Kita baru nak start menulis ni baru nak pegang pen Baru nak type komputer Semua dekat latar belakang Jadi kat situ kita macam tak sabar-sabar nak menulis Apa yang terlintas dalam kepala Semua kita nak tulis Okey saya rasa basically yang yang pertama yang kita kena kena tahu bila nak pastikan research background kita sempurna bila kita dah clear ada tiga serangkai tu. Kalau you tulis latar belakang tanpa jelas lagi objektif, tulis je dia apa-apa tu. -apa tulis apa-apa lagi. Sebab tu namanya alignment. You, you, tak tahu betul ke latar belakang ni? ah ha, nah. tak, memang tak boleh buat apa. Tulis je apa dulu. Lepas tu keluarkan problem statement. Lepas tu keluarkan objektif. Okay, bila dah ada tiga ni. Dah ada objektif, dah ada penyataan masalah, dah research background, baru boleh check and balance. Baru boleh buat balancing and check. betul ke tak objektif ni, betul ke masalah dia. Kalau masalah macam ni, betul ke isunya, baru check. Jadi kalau citation adalah, kalau soalan Muhammad ni, you kena buat kadar snowball. And, uh, bila you dapat satu artikel yang betul-betul dalam bidang, copy title dia, pergi dekat Google Scholar, lepas tu search So you kena snowball similar artikel yang sama macam artikel tu tapi terbit pada tahun 2022. Ah ha, tu namanya kaedah snowball dalam mencari artikel yang lain yang related artikel yang yang baru. Snowball ni bukan hanya dekat Google Scholar lah. Ha, tapi bagi saya Google Scholar is good start. Tapi you boleh gunakan juga untuk advanced search. You boleh gunakan title yang sama copy paste dekat Web of Science search. You boleh gunakan dekat Scopus advanced search. You boleh gunakan dekat Sign Direct. Emerald, Taylor and Francis, Springer, Indesign, Sage, Willy. So buat uh, search di dalam top publisher uh, journal. Eh, di situ dia akan mencadangkan similar artikel. Ha, itu cara dan basically bila kita pakai advanced search, kita boleh lock, lock date. Katalah nak 3 tahun terkini, kita lock 3 tahun terkini saja. Ha, itu keadaan technically lah. So yang tu kita orang dah ajar dalam cohort apa, minggu pertama kan hari had tentang penggunaan database artikel dan juga database tesis. Okey, dia macam ni. Walaupun Halipah tanya soalan ni bagus ni. Walaupun benda tu jauh lagi kan Halipah kan. Baru nak cerita latar belakang, kita dah kena fikir ke method dia. Kenalah. Kan? Ha, sebab tu saya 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 jawab saya jawab soalan ni. Kan? Orang yang belum belajar method dan tak tahu method apa yang nak tulis dengan orang yang dah tahu method Dua-dua dapat PhD. Dua-dua dapat PhD. Relax eh. Dua-dua dapat PhD. Tapi kawan kita yang tak belajar method dekat bab satu tu banyak dia kena tambah baik kan. Eh? Masa buat dekat bab dua itu kena betul balik bab satu. Masa buat metodologi ha, ah, baru faham. Eh objektif tu tak boleh buat. Kalau kita teruskan objektif tu mix method nanti jadi kita betulkan balik objektif. Bila betulkan balik objektif betulkan problem statement. Faham tak? Kalau kita bertukarkan skru salah benda tu tak betul kena patah balik kena potong balik dan kalau orang masak tahulah kan tersalah kena buang kalau buang kau tu kena buat lain nak buat balik dia macam lah dia akan jadi banyak redo lah so redo ni maksudnya dia ada melibatkan waste time lah tapi it's good in knowledge sebab kita kalau kita buat silap lagi cepat kita faham tapi dalam kes ni kadang-kadang bila kita buat PhD ni kan di aplikasi kewangan kan lambat bayar, eh sorry, lambat habis banyak kena bayar yuran. Okey, masa kadang-kadang kalau kadang-kadang maksimum ada tak boleh dah kena daftar PhD semula. Jadi dalam kes ni dari segi structure ni orang yang dah belajar method dia kurang buat mistake. Okey, tetapi bagi kita yang belum belajar method bagus, saya nampak you rajin tapi kadang-kadang rajin tu kalau benda tu tak betul Takkan kita nak teruskan kan? jadi kita kena patah balik. So banyak proses patah balik. Tapi kalau tanya saya, bagus juga dia patah balik. <laughs> kalau tanya saya, kalau tanya saya, kadang -tanya saya faham juga kawan, kawan saya kenapa dia dia biarkan student dia patah balik. Sebab dengan cara tu je student akan jadi dia cepat faham. Ha, kan? Dia ada dia ada bagus juga. Kadang-kadang saya tengok kawan-kawan saya memang kadang-kadang Fazli, kau muntah kat student. Kau bagi direction dekat dia. Jadi dia ikut je apa yang nak buat. Tapi sebenarnya nanti dia tak faham. Nanti besok masa viva nanti orang kona-kona kat -kona dia, dia tak boleh faham. Aku ni biar dia biar dia merasa. Aku kata, ni salah buat balik. Ni salah buat balik. Kan? Pelan-pelan kita bagi sikit-sikit je. Sampai dia dapat sendiri. Kalau tidak nanti bila orang tanya, dia tahu nak pusing. Student kau ni, ha, macam budak four flat je lah. Dia tahu direct je. Bila pusing lagi, ha, dia dah tahu nak jawab apa dah. Ha, jadi dalam dalam kes ni, masing-masing ada cara. Dan saya setuju juga cara kawan saya betul juga cara macam tu kan. Tapi kalau tanya saya, Uh, saya tengok keadaan lah uh, Tengok keadaan pelajar dan sebagainya Macam saya tunjukkan sekarang ni uh, Bagaimana nak tunjukkan kepelbagaian teknik Dalam menulis Kita punya research Research background Cara menulis isu tu uh, Jadi betul lah Maksudnya uh, In one sentence uh, Sebab tu namanya halipah Kita kena bedah tesis tau okay. Apa maksud isu ni uh, Apa maksud isu ni ini keyword dia. Kenapa? Bila you sebut tentang penerokaan. Penerokaan ni keyword kepada research. Dan kita tahu kalau kalau penerokaan ni dan perkataan ni juga you highlight balik semula dalam data dekat penyataan masalah nanti memang objektif tu untuk meneroka. oh, kalau meneroka ni sama ada mixed method atau kualitatif. Oh bahaya eh. Ah oh, bahaya. Just one words can be effect what method you can dia macam ni lah Dia, dia macam cakap kan doktor kan Bila you cerita You tak makan Bila you kata You ada sakit tu You ada gatal sana sini Ada isu-isu darah dan sebagainya Doktor akan predict Of course dalam kepala dia Bukan satu Dia ada berapa option Mungkin yang ni Kalau bukan ni yang tu Bukan yang tu yang ni So sama juga dengan Dengan lecturer Lecturer bila Baca you punya tesis Dengan keywords tu Dia akan menampakkan Apa sebenarnya direction kita Jadi kita nak pastikan Penulisan itu Bila dibaca especially orang, orang akademik faham flow tu ha kan okay, kalau ada soalan-soalan yang tertinggal boleh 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 tanya eh uh, ha, takut saya dah terlepas last tadi saya komen soalan Muhammad uh, ha, apa tu Halifah punya soalan saya pergi atas balik semua selesai dah Okay, alright eh jadi kata, saya kata, uh, saya nak tanya yang Uh, dalam research background kita ada isu yang kita nak isu yang relevant lah. Hmm. Uh, tapi uh, uh, doktor ada bagi tahu uh, yang yang sebelum ni uh, isu yang isu yang relevant tu kita nak kaitkan dengan yang global punya. Uh, uh, kita kena Mula dengan global dulu dan uh, dengan yang dekat dalam uh, yang dekat Malaysia lah uh, kita. Kita kena bagi berapa uh, dia punya peringkat global tu dan berapa yang dekat Malaysia uh, memadai ke satu saja uh, yang global atau uh, lebih daripada satu uh, yang tempatan tu uh, satu atau lebih daripada satu kita kena bagi uh, dia punya uh, apa ya, macam visi misi untuk uh, memantapkan lagi uh, kita punya isu yang kita nak kaji itulah uh, dalam research background. Okey, terima kasih. Okey, macam ni eh. Uh, kalau merujuk pada soalan tadi, kalau saya tak ada objektif lagi dan saya susahlah nak check kan, nak check balancing. Dengan andaian, saya dah tahu objektif saya. Dah tahu objektif satu, objektif dua, objektif tiga, objektif empat. Dengan penceritaan isu saya ni, okay? dengan penceritaan isu saya ni, saya ambil paling minimum. Katalah contoh saya ambil minimum. Lebih tak ada masalah, eh? saya ambil minimum. Satu luar negara, satu dalam negara. Contohnya kat luar negara saya ambil World Bank, dalam negara Saya ambil bank negara Malaysia Okay dah cukup Dah bagi saya Dah cukup kuat dah Comparison antara Bukan comparison Ada dua benda luar Benda dalam Dan isu yang saya tulis Kaitkan Bila dalam penulisan ni Kita kena kaitkan Kalau di luar negara begini Di Malaysia juga sama Atau cakap Sebaliknya Malaysia berbeza Tak kisahlah nak cakap sama ke Nak cakap beza Tapi kita kena kaitkan Dan itu Boleh menggambarkan Keseluruhan objektif saya Cukuplah Satu Tapi kalau Isu yang saya highlight tu Lebih lebih sesuai kepada objektif saya nombor satu. Ha, dia cuma satu uh, aspek literature dalam Dalam luar negara tu dia bagus untuk objektif nombor satu. Tapi objektif nombor dua, nombor tiga, nombor empat tak ada. Dengan anda yang saya ada empat objektif. Dan lain memungkinkan juga you kena bagi uh, contoh global dan lokal yang lain untuk objektif yang lain. Yang tu dapat tak? Yang tanya soalan tadi. Apa-apa pun adakah dengan adanya satu yang cukup kuat lah. Maksudnya satu kuat tu. World Bank main negara. Kuat tu cukup. Satu pun dah cukup dah. Dan dia boleh mencerminkan keseluruhan objektif ataupun dia hanya fokus pada satu-satu objektif. Kalau dia fokus pada satu-satu objektif dan saya rasa you kena ada lain untuk support untuk objektif yang lain pula. Tapi kalau dia boleh merangkumi kepada semua, kadang-kadang ada orang buat research ni, kadang-kadang dia tak berkait Ha, saya ada mengalap, saya dah merasa dah saya buat objektif, 1 satu tak siap OJT nombor satu tak boleh buat OJT nombor dua ha, tu berkait ada yang terpisah OJT nombor satu dengan nombor dua tak relevan tak apa kalau ikutkan sebenarnya ikut flow baguslah buat OJT nombor satu dulu tapi kalau saya nak start OJT nombor dua pun tak ada masalah ada orang yang tak berkait ha, jadi kadang kadang sekarang ni you, kita tak boleh pukul rata semua kan oh orang tu buat literature eh, buat latar belakang dia cantik ya eh. Sebab ada setengah dia boleh kaitkan dengan semua. Ada masa dia kaitkan dengan satu-satu. Ha, jadi kaedah penulisan itu tak boleh kita pukul rata untuk semua lah. Ha, tengok konsep dia dekat objektif. Asing, terpisah ataupun sama. Boleh-boleh. Ha, dia macam flow kan. Eh. Tanpa ada objektif nombor satu, tak boleh buat objektif nombor dua. Macam itulah. Eh. Hanan tertinggal first course. So, minta maaf lah kan. Mungkin kita baru kenal Hanan. Okay, saya sebenarnya every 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 year lah. Kita ada tiga semester. So semester bulan 2, bulan bulan 6, bulan 5, Bulan 5, bulan 6 Dengan bulan 9 So nama dia cohort So sekarang ni dah pergi Dah cohort 19 So next cohort 20 Akan bermula September Ujung September uh, Ujung September Jadi kalau anda nak join kita orang Cohort 20 nantilah Sebab Kalau kalau macam sekarang ni Dia macam Kita panggil uh, Join tengah-tengah lah Join satu slot Satu slot Kita ada 12 minggu especially So sekarang ni uh, Kalau sekarang, sekarang ni Kalau campur dengan SEF ni Kita ada 14 minggu kan So ni minggu yang pertama, kedua, yang ketiga, keempat. Sekarang dah masuk minggu keempat dah. Ha, so ada dah masuk minggu keempat daripada 14 minggu. Ha, kan? jadi kalau nak join untuk next cohort, dia akan bermula pada September, ujung September 2020 lah. Macam next week, kita ada masuk dekat literature review. Ha, basic dulu. Minggu satu lagi tu baru gunakan templates untuk literature review. Ha, kan? Okay, Doctor ada mention pasal tentang grounded theory. Alright, bagus. Grounded theory ni bagus lah. Kalau Juliana nak study pasal grounded theory, kita tahu itu king dalam, kita boleh kata king lah kan. Kalau kereta kita panggil my V tu king kan, di lebur raya kan. So kita ada king dalam kualitatif iaitu grounded theory lah. Grounded theory ni dia satu keedah yang bila you sebut je grounded theory tu dia bagus dan detail dekat instrumen dari segi perspektif participation pun multiple dan luas. So apa saja instrumen dan tool yang boleh mendapatkan jawapan yang baik kita akan tempuhi ha, dan kajian ni memang sangat bagus dekat field work kita panggil grassroots. Ha, jadi tu bagusnya uh, grounded theory ni. Ha, jadi sebab tu kadang-kadang bila supervisor kata nak grounded theory kadang-kadang ha, oh kena kuat ni. Ha kena kena lah kalau tanya saya pun. Betul grounded theory ni memang kena strong. Observation kena tahu, interview kena tahu, document analysis kena tahu, macam mana nak buat field works, macam mana nak buat protokol, macam mana nak identify. So benda tu memang kena solid. Ha, bila nak jadi seorang researcher yang bagus dalam groundwork theory lah. Ha, kan? Jadi kalau kata dalam interview, kalau betul-betul kita nak interview pesarah yang kat depan ni, kita nak cari pesarah yang buat yang boleh mengajar research method, saya tanya, e, you masih master, eh, masih PhD pakai apa? Oh, pakai pakai SPSS, sampai mana regression? You pakai apa? Okay, you pakai apa? Saya pakai grounded theory. Mungkin kita akan ambil lecturer yang pakai grounded theory. Uh, ha, sebab grounded theory dia punya keupayaan metodologi tu, sedikit tinggi berbanding metodologi strategi metodologi yang lain okey macam mana nak tahu if kajian kualitatif kita kena buat grounded theory so kajian ni uh, kalau tanya saya is something like uh, ni basic for the grounded theory lah mungkin kita akan cerita nanti dekat bab metodologi uh, tapi grounded theory adalah merupakan salah satu strategi penyelidikan dalam kualitatif okey basically grounded theory ni is something like kalau satu kejadian macam pembunuhan contoh eh yeah, macam pembunuhan dan pemunuhan itu ibarat macam covid-19 kan macam itulah covid-19 sakit ni kan ketalah sakit macam covid-19 so covid-19 kita kita tak tahu apa dia covid-19 kita tak tahu kat mana dia dia mula tak tahu macam mana dia boleh boleh merebak macam mana dia berlaku tapi first kejadian dia dah tahu dah katalah first kejadian kat malaysia tu kat mana eh lupa dah saya pasal covid itu the first case kat malaysia so kita kalau buat grounded theory memang kita kena turun So first patient yang yang katalah first patient kena COVID lepas tu mati pula kan yang meninggal dunia. Jadi kita kena interview dekat keluarga dan sebagainya. Kalau tanya saya dan kita kena baca dokumen dan sebagainya. Jadi bila penulisan tu kita nampak bahawa uh, aspek kalau dalam keyword maksudnya penerokaan. Ha, kalau kalau dari segi akta kerja penerokaan. So kita, kalau apa yang you nak bincangkan sesuatu tu kalau dalam literature lack of knowledge, lack of theories apa lagi. So benda ni tak jelas, kabur. Ah ha, memang kita nampak. Yang pertama, yang pertama kita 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 tak tak boleh nampak grounded theory solid tau. Agak susah juga Juliana kita nak kata bila you nak buat ni kita akan dapat predict grounded theory lah. Mungkin daripada penerangan tu saya akan terfikir mungkin phenomenology, mungkin uh, grounded theory. So kat sini mungkin dua yang bagi saya uh, ada sikit yang sebab grounded theory tu sendiri uh, boleh absorb phenomenology. Fenomenologi mungkin, grounded theory case tadi bukan case tadi kita dapat tahu ni bukan case unique, ni bukan selesaikan masalah sebenar, ni bukan action research, ini bukan kajian budaya, bukan etnografi, ini bukan nak buat narrative inquiry kita boleh-boleh agak dah So kita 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 dalam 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 kualitatif research kita kita tak boleh terus dapat dan kita kita boleh belak tolak yang bukan. Ha, jadi kalau macam saya saya nampakkan ini ini mungkin fenomenologi ataupun grounded theory dan mungkin mixed method pada peringkat sebab grounded theory juga membenarkan untuk kita buat kuantitatif tau especially soal sidik tapi soal sidik dalam bentuk structured ha, jadi itulah keadaan kalau tanya saya mungkin fenomenologi mungkin grounded theory mungkin mixed method mungkin ha, tapi kita akan tengok lah uh, the next sentence the next sentence the next paragraph kat situ kita akan temukan lah ha, right. dan jadi kalau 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 Juliana kalau saya nak sebut mungkin panjang kat sini dan mungkin saya kurang nak sebutkan hari ini dan mungkin saya kurang knowledge juga jadi bila kita study pasal grounded theory, cuba tengok keywords grounded theory. Maksudnya kalau belajar baca buku grounded theory, apa keyword-keyword. Maksudnya sebut je keyword ni dia. Ha, macam cikgu lah. Bila sebut garang je, cikgu A. Ha, macam cikgu, sebut baik hati je, cikgu B. Ha, jadi sebenarnya dalam grounded theory tu ada keywords-keywords dia yang you kena kenal lah. Eh? Phenomenology ni dia satu benda yang um, paling mudah kita ambil case Johor itulah. Eh, kan case-case kes Johor kan kita, bagi saya dekat dengan kehidupan kita dekat Malaysia ni budak yang sekolah rendah malam duduk rumah kan malam duduk rumah masa saya kalau anak saya darjah satu tu memang malam dia keluar pun pergi, saya pergi surau jelah sembang isyak tu balik tu je ha, tak ada tak ada kat buka lah. masa saya kalau duduk kat kampung pun esok nak sekolah kan ha, Balik balik tidurlah kan jadi kes yang berlaku dekat Johor tu kan eh? dekat Johor tu kita panggil apa basikal basikal lajak yang budak yang uh, yang meninggal tu yang dilanggar oleh kereta di di jalan raya kan jalan raya ke ataupun sempadan lebuh raya tu kan jadi dia menjadikan satu fenomena sebab basikal lajak tu menjadi ikut-ikutan walaupun dah ada kes kematian tapi dia menjadi satu ikut-ikutan pula jualan basikal tu meningkat secara tiba-tiba dan budak-budak muda pun rasa mudah terpengaruh dengan basikal itu jadi kita kena tahu punca dia implikasi dia itu berlaku kematian kat sini nak tak nak kita kena turun kat tempat tu tengok dekat kampung tu bagaimana orang muda, orang kampung orang muda dekat situ macam mana parent penghulu kampung mengawal kawasan kampung tu bagaimana Polis mengambil tindakan dalam kes tu, bagaimana uh, dokumen dalam membenarkan uh, pemilikan basikal ajak tu, bagaimana ibu bapa boleh, ha, jadi ha, itu salah satu kajian fenomenologi lah. Bila dia dah jadi satu fenomena pula yang itu. Ha, itu fenomena negatif lah. Ha, kan? ha, itu salah satulah. Nak cerita fenomena panjang. Banyak perspektif lah. Ha, kan? Okay. Etnografi budaya Nafi, budaya lah kan kita kata macam Melayu. Melayu kalau sosial apa biasanya kan. Yang budaya Pang lah, budak muzik budak Pang tu kan. Ni budak Pang ni budak Melayu ni. contohlah itu satu kajian-kajian budaya. Jadi kadang-kadang kita kita nak membetulkan kan. Kualitatif ni nak menjelaskan betul ke bila orang kata budaya Pang ni Melayu. So kajian tu nak nak melihat kepada apa? Uh, contribution Ataupun kes, ke, ke, Kesumbangan Kesumbangan pula Contribution lah Contribution Dalam segi Dari segi literature Yang mengatakan Statistik menunjukkan Bahawa Melayu Dari segi masalah sosial Banyak Terpengaruh dengan Budaya punk ha, Jadi Statement tu Merujuk kepada budaya ha, Jadi Kita nak mengkaji Betul ke uh, Budaya Melayu ni Ke, ke tu ha, Jadi Kadang-kadang kita nak counter Kadang-kadang orang kualitatif Counter from literature Lagi-lagi orang kuantitatif buat lah So kuantitatif buat dia keluarkan satu statement mengatakan sekian. Jadi orang kualiti or, kalau tanya saya kita jangan kita jangan terus meloncat dengan statement kuantitatif dia. Boleh lah bias data tu bias. Ha, itu tu kadang-kadang orang kualitatif kita bang terus kan. lah you bang tapi sebenarnya kadang-kadang kita boleh kritik bias dia. Dia pakai sampel contohlah dia kata sabun Dettol dalam kuantitatif dia prove dia kata bebas kuman 99.9%. Jadi kita tak tahu sampel dia sampel dia 30 orang semua pekerja dia kerja kerja kilang detol contohnya. Semualah bagi rating tinggi. Ha, jadi kat situ kita tak boleh terus uh, terus apa meloncat uh, bahawa oh dengan dengan jawapan quantitative research tu kadang-kadang kita tak setuju dengan benda tu. Tapi bila kita tak setuju benda tu then kita come out dengan satu kajian seperti etnografi. Etnografi lebih pada budaya kan. Ha, jadi uh, aspek budaya tu disentuhlah. Bukanlah kata maksudnya kalau oh, studi budaya je etnografi tak? Bila kada study pasal budaya tu, kena memahami lah. Itu ha, kualitatif tu, you kena dapat understanding and meaningful tentang satu budaya. Kalau kat Malaysia ni, suka lah budaya orang asli. Kajian orang asli banyak main dengan etnografi lah. Ha, kan? Ingat, tengok pula, etnografi ada dua pula. Etnografi yang secara direct ataupun buat perbandingan budaya. Budaya ha, perbandingan budaya lain pula cerita dia. Ha, kan? Okay, Nofi eh, panjang nak cerita tu. Kalau pasal etnografi ni. Ha, kan? Dan saya secara personally, saya involve secara indirect di etnografi. Saya belum pernah dia buat research single research yang saya lead yang buat etnografi. jadi nak kata terlalu arif tu tidaklah. Kan? Okay, kita boleh pergi move slide kan? banyak soalan kita ni. Kita kita tak bergerak research background lagi. okay, kita ada banyak lagi kat sini. Okay. Alright, kita pergi next slide. Okay, contoh next slide. Okay, ini bukanlah contoh yang contoh yang baik, terlalu baik, tetapi sekadar membuka jalan supaya you all dapat menulis latar belakang yang baik. Okey, minta maaf saya ada saya ada kekurangan dalam slide ni. Sepatutnya saya kena cerita tajuk dulu kan. Ha, terus bagi tunjuk contoh kan. Contoh kat sini adalah topik GOT lah, eh, Graduate on time. Ha, jadi macam mana pentingnya seorang pelajar tu kena bergraduat secara on time. Okey. Jadi research background kat sini uh, yang menyumbang kepada kajian ini. Ha, ini research background eh. Saya ambil contoh kan uh, ni ni contoh kan sebab yalah ni contoh point-point je kan. Ha, jadi kat sini semua ada ada citation lah. Ha okey. KPT 2018. Uh, ini dami eh bukan betul-betul ni dami je semua. KPT 2018 telah menetapkan 80000 PhD pada tahun 2020 galakkan GOT agar dapat merealisasi dan menyimbatkan perbelanjaan kerajaan. Ha, jadi kita tahu dah. Oh. KPT kan nak ramai ramai dapat GOT ni. Ha, meningkat ha, sebab oh kerajaan tak ada duit. And you belajar lama sangat, ambil duit kerajaan. Okay. Alright. Itu perspektif kerajaan sebab perbelanjaan. Ha, contoh lah kan. Yang kedua, pembelajaran uh, salah eja salah typo error eh, typo ejaan tu mohon maaf, maaf lah eh. Uh, pembelajaran PhD harus sistematik. Ini UNESCO yang sebut kan eh dalam mencapai kesejahteraan dan manfaat bersama antara akademia dan masyarakat. okey, tapi nak capai-capai GOT, semua nak buat cepat, bila nak buat cepat, tak banyak objektif yang menyentuh tentang uh, kesejahteraan ni. Uh, jadi kita tengok kan ini mungkin kita kata semua nak buat cepat, semua nak buat kuantitatif, uh, tak melihat pada society dan komuniti. Jadi kita kurang researcher yang buat dalam kualitatif. So macam mana yang nak nak menyokong statement UNESCO ni yang mengatakan pembelajaran PhD harus sistematik dan mencapai kesejahteraan dan manfaat masyarakat akademia dan masyarakat. Dan kita kena akui kan, kajian, kajian yang mendekatkan dengan kemasyarakatan sebab masyarakat adalah humanistik. So humanistik adalah kualitatif dan kita kena tahu researcher dalam kualitatif memang ambil masa yang lama. Ha, kan? Jadi kat itulah kita ada implikasi. Kalau tanya saya, dah lama dah kena bincang ni. Kalau tanya saya graded on time, Baguslah raikan eh saya dapat graduate on time, baguslah raikan. Tapi jauh sekali saya tidak meraikan orang yang tak graduate on time dan saya akan saya meraikan juga untuk orang yang tak graduate on time ni kadang-kadang orang tak graduate on time ni ada research yang sebenarnya dia tak, dia tak mampu untuk siapkan on time sebab dia mengambil tanggungjawab dan dia nak merealisasikan sesuatu dan dia terpaksa berkorban dari segi masa, tenaga dan waringit untuk mencapai niat murni dia dalam satu-satu objektif dia lagi-lagi yang berkaitan dengan masyarakat. Ha, jadi itu UNESCO pula kan. Ha. Jadi maksudnya ada dua lah. KPT kata tak kisah ha, apa-apa saja pun tak kisahlah janji you grad jangan ambilkan duit kerajaan. Ha, contoh dia. Baik UNESCO kata kat sini buat PhD ni jangan main-main jangan fikir nak dapat doktor je. Ha, macam mana pula implikasi pada kesejahteraan dan masyarakat. Okey. Kemudian PhD yang berjaya dalam JOT perlu didapatkan rahsia. Ha, ini persoalan dia. Kita pun duduk tanya-tanya Macam mana nak dapat JOT ni Tapi Oxford Dan juga Habibie ni Statement ni mengatakan bahawa Kita ni Kalau dah tahu orang tu dapat JOT Perlu dapatkan rahsia dia Kejayaan secara tersurat dan tersirat ha Okay Setuju so, statement tu ada dalam Annual report Oxford ha dia yang tanya kan uh, Based pada academia ke Kadang-kadang ha, annual report pun Kadang-kadang kita boleh ambil Okay Sistem bersepadu, ini contohlah kita dapat daripada KPT pula, dia kata, statement lah daripada KPT, sistem bersepadu pendidik, UPS, pendidikan UPSI, PT3, SPM, SPM, semua dah ada. Dan, dia, dan telah ada dibangunkan. Dan telah dilaksana. Bagaimana pula dengan pengajian siswa Azhar? Kita tak ada kan, post-grad TV ke apa, semua tak ada. kalau konsep je sekarang ni, kalau sebut sebut KPM, KPM dah ada. kenapa KPT ni tak buat? Ha, universiti punyalah banyak kan ha, daripada degree daripada diploma daripada degree kan dia ada master dia ada phd kenapa tak ada program tu kat tv ha kan Bo kalau kita kata cikgu kenapa cikgu A mengajar cikgu B mengajar padahal semua ni mengajar topik yang sama buat je satu video boleh pakai untuk semua semua kan kita highlight dulu ha, orang kata tu cikgu goyang kaki makan apa semaganya kan ha, cikgu kena mengajar tak boleh pakai video yang sama untuk semua universiti orang, semua sekolah orang orang bincang So sama juga uh, dengan dengan uh, dengan apa cheese ataupun dengan universiti uh, bagaimana pula uh, benda tu. Jadi kita nampaklah kalau you dah tulis research background ni saya membaca you menulis mesti ada sebab kenapa semua orang letak isu bersebab. Ah uh, ni betul lah nak cerita tentang saya nampak terus terang kalau macam ni first saya nampak mismethod lah. Ah uh, kalau lah kena saya nampak mismethod sebab saya nampak mula-mula dah bercanggah. Okey KPT nak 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 grade on time. Tapi uh, uh, UNESCO punya statement pentingkan keserataan. Kalau nombor satu tu kita boleh buat kuanti. Kualitatif mungkin susah sikit untuk objek nombor satu sebab pakai data his nombor satu pakai data historical ataupun data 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 deskriptif. Nombor dua ni tak ada cara lain nak tengok benda ni kena interview orang yang dapat PhD. Okay. Kena interview dengan uh, siapa yang nak KPI PhD ni kenapa dia nak, nak ada peningkatan PhD. Yang ketiga ni perlu dapatkan rahsia ni pun ialah kena dapatkan jumpa orang tu pun nak kena pakai kualitatif. Kalau sistem bersepadu ni kena buat development. Ha, jadi objektif nombor 1 2 3 ni memungkinkan kita nak develop sistem. Sebenarnya tengok kat sini pun dah boleh agak. Itu yang kadang-kadang kita pun tak sedar, kita main tulis je tapi penilai dah membayangkan sesuatu. Dia macam ni, research background tu bayang. Ha, research background tu bayang. Problem statement tu bayangan itu menjadi kenyataan kan ha, ha, ha. research background isu tu menjadi bayangan dan bayangan itu menjadi kenyataan tu dalam penyata masalah dan objektif tu confirm kan ha, kan aku dah agak dah betul kan betul isu dia highlight ni sebab dia mesti nak buat ni ha, problem statement dia jelaskan lagi dan bila objektif betul kan ha, untuk mengenal pasti ha, kan aku dah agak dah benda ni jadi sebenarnya researcher akan melihat itu sebenarnya so apa saja yang you tulis dalam bab satunya anak nak menggambarkan direction tu direction tu jelas ah ha, kan okay, kita ada bayangan ada empat research background ni okey ingat eh kita ada kita ada jap lagi kita nak buat research background ni nak buat alignment lah kan eh? alright kita bincang problem statement okey problem statement eh ha, saya tahu ada yang nak tanya dekat latar belakang kajian tu nanti dulu sedap cerita latar belakang kajian ni kejap lagi kita akan compare bersama-sama so kenapa penting latar belakang tu kena selari dengan penyataan masalah. Ha, jadi kita habiskan dulu penyataan masalah eh. Lepas tu kan kita compare latar belakang dan juga penyataan masalah. Okey, secara basic eh secara basic uh, dia adalah masalah penyelidikan. Uh, itu yang kita kena sedar tu. Ah uh, yalah betul kadang, kadang saya discuss dengan kawan saya, yalah Fazli tapi supervisor aku ni tak ayalah terus meloncat masalah penyelidikan, lah umum. Uh, okay. Saya umum tu, saya saya tak ada jawapan. Sekadar nak macam Uh, saya nak cerita pasal umur tu sebab ha ah, kenalah opening sikit macam ni sikit okey saya saya mendengar dan saya setuju kalau student saya nak buat pun buatlah tapi dia tak dia tak significance bagi saya jadi tak nak buat buatlah cuma satu je jangan salah tulis dalam research ni salah tulis binasa kita uh, kalau macam saya saya anggap itu terpulang nak tulis tak, tak tulis pun tak ada memberi kesan tulis pun boleh tak tulis pun tak apa tak memberi kesan tapi bahaya yang tulis disebabkan penulisan kita tambahan itu menambahkan lagi objektif. Boleh jadi, boleh. Tulislah panjang-panjang. Okey, sebab tu bila tulis tentang masalah kena bagi dekat individu, eh, jangan jangan bagi objektif. Ha, ini kadang-kadang saya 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 suka kalau kohort kan kita ada bentang esok kita ada buat bentangan kan. Jadi bila you tunjuk you punya penyataan masalah dan you tunjuk you punya objektif, kita bincang. ha, cuba tengok tu penyataan masalah tu. Mana objektifnya? kena ada ke dah habis tu dah nyata masalah kenalah objektif dia jadi kita cerita balik okey kalau penyataan masalah tu uh, tak boleh kot pakai survey you kena pakai Compare interview kita yang excuse saya tak naklah buat interview nanti jadi mixed method tapi masalah tu masalah itu perlu diselesaikan dengan kaedah mixed method kan ha uh, jadi kita tengok anak kita ni anak laki lah kan balik sekolah muka sedih muka monyok je lapar biasanya Lapa kan? Jadi kita dah tahu dah. Secara deskriptif budak sekolah, anak lelaki especially, balik je mesti nak makan. Apa saja yang ada, dia makan je. Okay. Tapi hari itu lain. Hari itu lain. Dan kita kita tahu bahawa anak kita tetap hari balik sekolah, dia makan tak ingat. Tapi hari itu dia tak berapa nak makan sangat. And seorang ibu, lagi-lagi seorang ibu lah. Seorang ayah ni dia dia ambil mudah je kan? Kalau ibu ambil lagi detail. Dia kata, eh anak aku ada something something wrong ni. Dia kena ada macam, tak apalah bang, um, Mandi je dulu ha, Kalau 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 nak makan hari ni ha, Kalau kalau style Style wife saya lah Bila dia ada masalah dia, dia nak cepat solve the problem Dia kata dengan saya Anak dia tak pergi sekolah hari ni Saya nak ada komunikasi dengan dia Nak buat apa Nak ajak makan di luar ha, Jadi dia tahulah dia Dia nak engage Dia nak bawa anak tu Pergi kat luar Mungkin Mungkin ayalah, Makan luar Nak cari makan dia dia suka makan kan? Dalam kita tanya lah Nak makan mana So dah sampai kat satu kedai Dia makan tu Dia akan ada sesi Sesi eh, bercerita lah Abang kenapa sebenarnya Mama tengok macam tak okey je ada apa-apa masalah kat sekolah ke ha, kan ha, jadi kadang nak laki ni dia tak nak cerita kat ayah takut ayah dia panas ha, jadi ha, jangan risau mama tak cerita kat abah ha jadi, adalah adalah certain certain thing yang yang kat situ jadi masalah itu dapat diselesaikan dengan dua method yang pertama adalah kita tengok secara deskriptif cara cara trend dan pattern anak laki balik sekolah mesti lapar ha, secara teoritikal dia macam gitu ataupun Namun ada satu yang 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 pelik hari ni. Ha kan? Jadi kita kena menjalankan sesi observation, pemerhatian dan juga interview di situ. Ha, jadi uh, itulah job itulah itulah dapatan yang terbaik. Tapi kadang-kadang kita excuse, tak nak lah, saya tak nak buat kuali, saya nak buat kuantitatif je. Itu masalahnya, you nak buat keterhadnya method dan analisis, tetapi sebenarnya you nak kekalkan masalah itu. Nak kekalkan masalah itu tetapi menggunakan method dan analisis yang yang bagi saya tidak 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 dapat dijawab dengan sebaiknya. Ha, dia macam ada benda yang tertinggal. Itu ha, kadang-kadang ni kalau tanya saya, masalah yang paling berat untuk saya adalah, okay, research dah siap. Ha, ni misalnya Viva ni. Research dah siap. Objektif tu dah tukar. Yang nak kena tukar penyataan masalah, ha, pening kadang-kadang. Aduh, kena rombak balik penyataan masalah. Ha, nasib baik kau dapat penilai yang bagi rombak penyataan masalah. Kalau dia kata ini dah salah ni, masalah lain, objektif lain. Ibarat salah semua ni. Kalau masalah dengan objektif tak selari, Salah semua ha, Berdebar berpeluh kita ha, tu dapat major correction terus ha, Jadi Padahal Dia ada cara juga yang lain adalah Betulkan masalah Ngin. Mana dalam kehidupan kita ni Betulkan masalah tak ada Kita dah tak boleh lari dengan masalah Masalah datang Dan kita kena hadapi masalah itu Dan kita kena selesaikan Dalam kes lesi kita ni pula Boleh ubah masalah Kenapa kita boleh ubah masalah Sebab masalah tu kita yang buat sendiri Kita yang create masalah tu ha, Tapi dari segi provisional You tak provisional kalau kita dia bagi you, katalah you kerja dekat industri kita bagi problematik kita bagi deadline you buat research sampai cukup tahun sampai cukup cukup tempoh grant uh, grant tu you pulangkan balik dengan salah kita punya problem statement dengan penyelesaian ni salah of course lah bayaran tu kena tak dibayar ke dan sebagainya itu kesannya ha jadi ingat eh uh, tesis ni kadang-kadang dia macam satu proses kematangan je ha, belum tentu orang ada PhD ni dah ada tesis ni bila dia kat luar Dia buat research superb tak Dia proses untuk Dia still learning Dan tambah baik juga ha, Jadi untungnya Kadang-kadang buat tesis ni Kadang-kadang kita Dah siap tesis Masalah boleh pindah lagi ha, Maksudnya sebenarnya Masalah ni tak boleh pindah Sebenarnya Masalah ni seperti perjanjian Yang tak boleh diubah dah Sebab kita dah confirmkan Lagi-lagi Kita dah pergi proposal defense Dan sebagainya ha, Jadi make sure Masalah yang kita tulis tu Masalah penyelidikan Masalah ni pula Ada dua cara sebenarnya Orang kualitatif cerita dia lain, orang kuantitatif cerita lain. Okey, saya cerita kuantitatif. Kuantitatif paling seram sekali. Dia kena ringkas, tepat dan accurate. Accurate adalah tepat. Dia tak boleh dia tak boleh ada masalah. Tak tu objektif tak ada. Ada dia kena tepat, dia kena tepat. itu itu dalam kuantitatifnya tuntutan. Jangan menyebut sesuatu yang tak ada objektif. Dan jangan Jangan menambah objektif yang tak ada masalah. Itu paling pantang dalam kuantitatif. Jadi dia betul-betul kena suit ngam-ngam. Tetapi kualitatif ni, dia punya isu sendiri dan masalah itu bukanlah benda yang perlu diuji. Ha, oh, kan? Dia kalau kuanti ni ada teori testing, hypothesis testing yang perlu diuji. So kalau kita nak catakan teori ke, tu tu, tu semua untuk understanding dengan meaningful je. Nah, tapi kita faham. Jadi kita baca penyataan masalah dan kita faham. Okey, masalah ni. Dia, dia tak boleh faham words by words single, single sentence or one paragraph. Tak boleh. Dia kena baca keseluruhan penyataan masalah Bawa kita rumuskan Itu kualitatif eh? You kena terimalah Keedah kuantitatif dengan kualitatif lain Saya baca Kuantitatif Every single word And every sentence Memberi facts Tetapi untuk kualitatif Saya kena baca The whole of problem statement Dan saya mampu Untuk merumuskan Dekat perumuskan tu Bawa saya nampak Sama ada Penyataan masalah ni Seperti yang ditunjukkan Dalam objektif tu Dapat ha, Dapat Maksudnya Takut Masalah itu Basically Ni berlakulah Sebab dia panggil subjektif eh? Masalah tu kita anggap simple je tapi kemampuan you nak you nak mendalami permasalahan itu dengan menggunakan method yang lebih baik. Itu tak, kita tak komen apa yang tu. Cuma dekat sini kadang-kadang satu permasalahan itu sangat bagus tapi bila kita tengok dekat objektif you mengecilkan objektif. Maksudnya kalau ikutkan kalau ikut instrumen lah kena interview, kena dokumen, kena kena observation, tapi you mengecilkan objektif tu ibarat buat satu je nak interview je. Jadi kat situ kita anggap kena tambah lah Ha, dalam kes ni ha, ni yang serang bagi orang kualitatif ha, objektif perlu di, diubah suai atau ditambah ha, sebab berdasarkan permasalahan itu. Ha, jadi kalau kata nak nak kecilkan juga objektif, jadi kita kena kecilkan cara penulisan tu. Jangan jangan menulis permasalahan tu bila orang merumuskan perkara ini perlu ada. Ha ngin. Alright. Jadi dia masalah penyelidikan boleh diselesaikan dengan proses penyelidikan, paling sesuai khusus boleh diukur dan saya ulang balik adalah smart. Biasa kita dengar smart ni adalah untuk objektif ha, Oh objektif smart Objektif smart Lupa ya yeah. Sebenarnya smart tu bukan untuk objektif Untuk problem statement juga Saya ulang kan yeah. Masalah perlu diukur Betul Jadi perlu di measure Masalah perlu di analyze Perlu uh, Smart sorry Dia baca smart As Smart specific measurable Sorry uh, Masalah harus spesifik Ya yeah, betul Masalah perlu diukur measurement Ya yeah. Masalah uh, Perlu di analyze Betul masalah perlu di analyze Lepas tu kena masalah perlu realistik. Of course, mestilah kena realistik kan eh, masalah kita. Perlu tak masalah tu dapat diselesaikan secara timeliness dari segi tempoh masa yang kita kita ada. Jadi sebenarnya smart tu bukan untuk objektif saja. Smart tu juga untuk penyataan masalah. Kalau masalah tak spesifik, macam mana kita nak solve? Kan okay? kalau masalah tak boleh nak ukur, tak boleh analisis. Macam mana? Ha, kan? Ha, jadi sebab tu yang saya sebut kat sini adalah masalah penyelidikan sebab bila sebut masalah penyelidikan aspek smart tu kena ada. Okey. Jadi kita tahu masalah penyelidikan ni menjadi punca pada kejadian objektif. Yalah ada masalah mesti ada solution. Solusi tu research objektif lah. Okey, khusus yang boleh disolusikan dengan wakilkan research objektif. dalam research ada setengah bidang dia ada objektif je. Ada setengah dia amanahkan pula. Objektif ni dia amanahkan pula kepada research question. Research question amanah pula kepada a uh, hypothesis kalau ada. Ha, jadi itu susunan dia. Okey. Jadi kita tahu tanpa ada masalah yang smart tadi tu tak mungkin kita dapat bina objektif yang khusus. Kalau kita buat objektif kita tadi umum, silsilah objektif kita pun umum. Silsilah objektif kita pun tak tepat. Ha, dia, itu bahaya dia. Kalau tak buat uh, spesifik punya problem, so kita tak boleh identify. Macam kita tak boleh bina, tak boleh bangunkan objektif yang baik. So alignment sangat penting. Check satu-satu masalah ni untuk objektif ni, masalah ni untuk objektif ni. Check one by one. Supaya tak ada kurang, tak ada lebih. Ngam-ngam saja. Selarikan dengan latar belakang. Of course, Uh, kita dah check, kita dah buat dah. Ha, contohnya penyataan masalah dah selari dengan isu. Okey, isu ni uh, ni masalah dia. Dia boleh lebih satu kan. Ada lima isu pertama ni, ni semua kepada masalah nombor satu. Uh, isu nombor enam sampai nombor sepuluh ni, ini masalah kepada nombor dua. Uh, masalah nombor satu ni objek nombor satu, masalah kedua ni objek nombor dua. Ha, uh, dia macam tu, nak check alignment. Kemudian dalam research ni memang kita kita tak boleh lari dengan gap lah. Orang nak tanya research gap tu perlu ke tak perlu dalam research, perlu saya luaskan definisi gap tu apa. Okey, gap ni kita ada nama dia knowledge gap. Pengetahuan. Jadi kalau kita tak ada kurangnya pengetahuan, boleh tak buat research? Boleh. Topik tu tak clear lagi. Tak apa kita buat research. Kita akan dalami topik tu. So yang pertama adalah aspek pengetahuan nama dia theoretical gap. Kemudian bila kita nak buat research, kita perlukan metodologi. Jadi orang buat research Bukan pukul semua Semua benda dia buat Tak Dalam metodologi ni Ada seribu satu perkara ha, Kalau kurang sikit lah Seratus satu perkara Takkan semua seratus satu perkara tu Dah komplit semua orang buat ha, Jadi Ada kekurangan ha, Kita sebut gap juga Sebagai limitation, limitation eh? Jadi ada juga Namanya Methodological gap Kemudian Bila kita analisis pun Ada analysis gap So kalau kita dapat Dapatan pun Kata dapatan kita tu Ada lagi kajian Yang boleh menemukan Dapatan lain Itu kita panggil Empirical gap Okay. Kemudian kalau kita punya dapatan ni dapat memberi sumbangan, mungkin kajian lepas lebih kepada sumbangan pada industri. Siapa nak bagi sumbangan pada kerajaan? So kita tak ada sumbangan, contribution gap. Banyak. Kan? Itu baru cerita ibu tak cerita anak. Kalau dalam methodology gap ada banyak anak tu. methodological gap. Apa? Ha, Ciri-ciri methodological gap. nama, nama dia research design gap. Research philosophy gap. Research approach gap. Apa lagi? Populasi gap sampling gap, validity gap, reliability gap. kan kalau nak cerita pasal gap banyak saya lebih kepada memahami maksud gap tu. positif boleh, negatif boleh, perubahan boleh, keperluan boleh, inovasi boleh, potential boleh, opportunity boleh, strengthen boleh. bila you faham tentang gap dia sebenarnya besar bukan gap ni oh dicadangkan kerja lepas buat buat tak ada orang buat kita nak buat bukan itu saja research gap yang tu saya kena akui itu juga statement gap tapi bukan itu saja statement gap gap tu kena luas ha, kan kemudian uh, kena ada justifikasi lah ha, jadi kita kena kena fikir walaupun walaupun kita nak bina objek problem statement dah kena fikir depan problem statement ni ni objektif dia aku kena pastikan objektif dengan problem statement lain ni kalau aku buat objektif ni ada ke beri sumbangan ini lah sumbangan dokumentasi gap ni nak tunjukkan sumbangan oh kalau kalau buat objektif ni sama je macam orang lain Objektif dua pun sama je orang lain tak dapat PhD pula aku nanti tak ada sumbangan ah ha, jadi benda tu kita kena fikir eh, tak jadilah bila tak jadi objektif kena betulkan balik penyataan masalah ah ha, tu dia kena fikir last sekali justifikasi lah ha, kita kemampuan kita untuk kita bagi justifikasi kalau kata teori tiga gap kenapa nak nak juga mengisi teori tiga gap tu ha, jadi bila nak buat apa-apa statement, perlu ada justifikasi lah. Perlu ada citation. Boleh memberi penjelasan yang meyakinkan. Okay. Saya ada buatkan anak panah tu ikut turutan. Ada, ada, ada 10 perkara semua tu. Dan setiap anak panah tu saya tulis, masalah jelas, bersolusikan penyelidikan. Nanti kita nak, saya nak penyataan masalah saya jelas, boleh memberi gambaran atau bersolusikan penyelidikan. Okay, saya tulis belah kiri atas tu. Eh, sorry, kiri kanan tu. Eh, sorry, kiri. kiri tepi lah. Masalah penyelidikan boleh diselesaikan melalui integrasi dan keselarian ha, tu alignment lah Antara input, proses, output penyelidikan ha, Inilah nak cerita input tu Input step pada latar belakang jadi penyata masalah ha, Jadi kita akan keluarkan masalah yang boleh bina objektif Tapi objektif tu kena kait dengan output kita Sebab research akan ada contribution Jadi kita kena kaitkan input, proses dan output bersama-sama Bila memikirkan satu penyataan masalah Selain yang bertemakan smart tadi tu Okay Alright. Okay. Bagi saya explain dulu. Saya tahu ada yang tanya soalan. Nanti saya saya rangkumkan soalan tu. Still boleh tanya dekat bahagian chat. Nanti saya respond. Okay. Kat sini saya nak tunjukkan dalam penyataan masalah yang bagi saya. Uh, saya tahu ramai orang akademik. Tapi bila nak nak matang dalam sebuah penyelidikan dan kita tak boleh tinggal approach industri. Approach industri ni sangat-sangat penting bagi saya. Kadang-kadang bila saya mengajar kat universiti ramai yang tak ramai yang rasa macam kena kena fikir ke sampai ke sini kena fikir sebab kalau you pergi dunia yang realiti dunia yang sebenar dekat luar bila you bekerja dalam industri kita nak research yang you belajar ni R&D yang kita belajar dekat universiti ni sama setanding dengan R&D dekat industri ha kan jadi uh, industri ni mungkin lemah dekat theoretical tapi dari sudut praktikal dia sangat kuat jadi bila kita melihat kepada kaedah praktikal industri dan juga theoretical academic kalau kita blend together kita akan jadi lebih faham apa itu sebuah tesis dan penyelidikan. Okey. Jadi kalau nombor satu tu saya tulis what. Okey, uh, ini bukanlah orang kata mutlak. Oh, ni ni ini adalah ketepatan yang saya cari-cari. Yang ini nama dia kebiasaan atau praktis. Mungkin akan ada sedikit perubahan bagi satu satu kajian yang mungkin kita panggil kat sini adalah unik lah. And ada keunikan ataupun ada satu-satu kes-kes tertentu multidisiplin mungkin keadaan itu sedikit berbeza ha, kan? nanti kalau saya share slide ni dia kata slide ni macam oh salah dia kena dengar lah video ni kan dia tak boleh tengok gambar je okay, kalau kita pergi dekat kuantitatif dia banyak pada what ha, uh, what tu apa apa dia eh uh, kan? Uh, so kita punya deskriptif Lelaki dengan perempuan siapa lagi banyak Factor A dengan factor B Mana lagi orang setuju Dengan nilai mean Itu what lah Okay So kita nak Determine and mean Adakah terdapat hubungan Antara A dan B Itu what you Nak tahu benda satu what ha, Antara A ke B ke Itu what lah Nak bezakan Antara sebelum dan selepas Itu juga what ha, Jadi kita tak perlukan Penjelasan Jadi kalau sebut Penjelasan Dia lebih daripada why ha, Jadi Basic dia Term ni saya sini Basic dia Orang yang nak buat kuantitatif adalah what. Ha, tapi kalau bayangkan you nak buat kuantitatif tapi masalah tu you banyak buka ruang kepada why and how. Kenapa dan bagaimana. Ha, inilah yang saya nampak bila you menulis penyataan masalah yang sepatutnya dalam bentuk what tetapi dah menampakkan keperluan pada why and how. Itulah nanti penilaian akan cadangkan buat mixed method. Itu ha, basic dulu. And, okay, dalam kualitatif dia banyak why and how. Tapi boleh juga what. Ha, jangan kata, oh tak boleh what what, what kuanti. Saya ulang balik. And, untuk kualitatif, what pun boleh. Tapi dominan dia mesti why and how. What boleh. Ha, sebab kita pun tak tahu benda tu kan. Sebab tu kita nak tahu pasal what. Tapi kita bila kita interview orang, banyak soalan kita ada berkaitan why and how. Okay, bila kita nak menjelaskan aspek why and how juga. Ha, jadi, kita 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 tak boleh lari dengan why and how tapi kita tak menghalang untuk study what Dalam kata-kata lain kat sini Kalau saya buat conclusion Kualitatif boleh tiga-tiga What, why and how ha, Ini yang takut orang faham, salah faham ni Oh tak boleh what untuk kuanti je Dalam slide ni tunjuk What tak boleh dalam kuali ha, Itu salah Kualitatif dia adalah Approach dia adalah subjektif Dan juga fleksibel Jadi dia boleh what Cuma what tak boleh jadi dominan sangat lah ha, Sebab dalam research Kalau kita tak tanya what dia Penatlah jawab kan Apa itu A Apa itu B Apa itu C Interview pun jadi boring lah Tanya what je kan ha, Dia mesti ada what and how juga Okay Jadi kat sini uh, Last kali tu Setiap Kalau kita kata kat sini ada Empat objektif Ibarat dia kita ada empat masalah lah ha, Jadi masalah kita tu Lebih pada what ke Why ke how Oh masalah saya lebih pada what So what tu nak identify by Kuantitatif Dan saya ada why ha, Jadi nampaklah Dekat uh, Masalah nombor satu ni Ada concurrent ada serentak antara kuali dan kuanti. So sebenarnya objektif nombor satu, uh, masalah ini boleh diselesaikan dengan guna mixed method sebab ada what dengan why. Tapi boleh juga what, maksudnya memang saya ada what tapi what saya lebih pada kualitatif. okay, jadi you ada what, why and how lah. Uh, jadi mungkin kalau rasa you all confused, saya kena tukar sikit gambar rajah ni lah. Saya kena tukar sikit gambar rajah ni yang bahawa kualitatif ada what juga. Takut you confused nanti. Nanti saya ubahlah slide ni eh. Saya ubah sikit slide ni Saya letakkan what juga dalam kualitatif Supaya dia You faham bahawa kualitatif boleh what Tapi biasanya dominant Dia adalah pada what and how Bukan pada what lah Tapi tak boleh pula saya kata Jadi what tak boleh dominant Boleh Saya kata kebanyakan Basically lah kalau you buat interview pun Supaya saya kata Oh saya tak nak structured Saya nak you pakai semi structured ha, Jadi semi structured tu Memungkinkan kepada kewujudan what and how juga ha, eh? Okay, faham ya kat sini eh? Ha, jadi kita nak nampakkan problem statement ni. Kena start berfikir what, what, what. Apa dia, apa, apa, apa. Itu pemikiran orang kuantitatif. Kualitatif bukan sekadar what, tapi why and how juga. Ha, eh? jadi itu antara pemahaman kita dalam pembinaan penyertaan masalah. Macam kita kerja dekat industri, kita banyak bermain tentang uh, five why, to how, why, why, lima kali why. Why, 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 why. How, how. Ha, why, to how. Eh? Jadi ada ada yang consider ada ada semua what, who, when, why, how, how. Ha, ada yang detail lagi lah. Ha, jadi uh, sedikit kita apply sikit keadaan industri tu dalam pemahaman kita dalam penghasilan kita punya penyataan masalah. Okay, ini template penyataan masalah. Ha, ini lebih kurang lah. Template ni nak, saya akan bagi nanti. Ha, nanti break nanti, kita saya akan bagi So copy untuk uh, template ni. Ha, so copy untuk slide ni, saya akan bagi waktu saya kita break nanti. Eh? Alright. So ini basically lah dalam penyataan masalah nak buat apa Macam tadi kita buat research background tadi Saya buat macam ni So kita punya penyata uh, penyataan masalah pun ada macam ni lah So kat sini saya letak lah panjang, sepanjang sikit lah kan Nak nampakkan selari tu Tadi research background kita yang ni Okay, ini penyataan masalah dia Masih lagi topik pasal GOT lah Semua orang boleh faham kan Beberapa faktor kejayaan PhD Telah diperbincangkan dalam kajian kuantitatif Abu dan kualitatif Siti. Kadang-kadang kan kita kena improvise dari penulisan kita. Kita kadang-kadang tak sebut pun. Kita cakap beberapa faktor kajian PJ telah dibincangkan oleh Abu dan Siti. Ini kelebihan dia. Keupayaan kita menulis aras PhD bila kita boleh kaitkan dibincangkan dalam kajian kuantitatif dan kualitatif. Jadi awal-awal lagi, awal-awal lagi macam masalah ni dah menggambarkan apa? Siapa boleh jawab? Statement nombor satu ni nak gambar apa? Dia nak, dia nak buka problem statement dia kajian dia dalam mixed method. Kan? kita kita kena kena terima apa yang kita sebut dalam penyataan masalah memberi kesan kepada apa yang kita nak buat. Jadi perenggan nombor satu secara jelas keyword dia adalah beberapa faktor. Jadi kita jelas kajian ini kita akan menemukan apakah faktor-faktor yang menjadi orang tu PhD. Dapat PhD. Apakah faktor untuk orang tu dapat PhD lah. Dalam tema ni JOT lah. Macam mana seorang ini, apakah faktor seseorang itu mendapat PhD secara credit on time dan perenggan ni juga kita boleh nampak bahawa dia nak buat mismatter yang itu yang interpretasi yang kita kena faham apa bentuk objektif dalam bentuk mismatter dia akan buat nanti okay. kajian dalam negara dan luar negara menguraikan elemen untuk berjaya dalam pengajian PhD nampak ni, kalau nak nampak dalam dan luar negara, automatically kita tahu based pada literature ni kuat ni, gila nak tengok elemen dalam negara luar negara takkan kita nak interview dekat luar negara kan ini melibatkan literature ni okey walaupun ini merupakan kajian terbaru namun pembelajaran yang berstruktur tidak dikupaskan dalam konteks berstruktur malah turut tidak membincangkan geotis secara khusus so keyword berstruktur struktur adalah keyword untuk kuantitatif jelas kat sini okey dia ada dia ada nak testing kuantitatif ni jelas bila cakap literature dalam dengan luar negara dia nak test tu So dibukti dengan keyword berstruktur. Ah berstruktur ni keyword bagi structure Equation model. Ha uh, kan uh, ni nak buat sem ni ada nampak keyword di situ. Kajian terbaru telah membincangkan faktor yang berhubung dalam mencapai GOT seperti teknik tulis tesis uh, dan uh, teknik tulis artikel dan bimbingan berstruktur. Namun ha uh, ni dia nampak ni Orang nak buat kualitatif tu kena ada. Walau bagaimanapun, namun, however. However adalah perkataan yang penting yang perlu ada dalam penyataan masalah. Okey, Namun, faktor ini hanya memfokus kepada hubungan langsung tetapi tidak secara kesan langsung. Ni automatik dalam kepala, hmm, confirm kuantitatif. Bila nak tengok direct and indirect effects. Okey, Dia nak beritahu bahawa kajian lepas banyak buat direct. Tak banyak kajian buat indirect. Itu tambah satu research gap kat situ. Tambahan lagi, stone 2020 membincangkan aspek jalinan komuniti PhD dan khusus bengkel penyelidikan. Malah kajian ini mudah sebenarnya. untuk section ni dia tak perlu kualitatif untuk nombor tiga Sebab dia kata dia nak tambah guna pemulih ubah lain pun dah ada orang cadangkan. Namun cadangan ini bukan dalam satu model. Orang ni cadang A, orang ni cadang B. You gabungkan ke itu tu menjadi satu framework. yang tu tiada lagi. Jadi dia kata Stone membincangkan jalinan komuniti PhD dan khusus pengkir penyelidikan adalah kunci kejayaan terbaru dalam capai GOT. Okay, justru aspek ini perlu dilihat juga dari kesan tidak langsung. Okey, jelas kuantitatif kat situ. Pembelajaran yang bersepadu perlu diterjemahkan dalam sistem. Hmm, ni bila sebut sistem, kita tahulah dia nak bangunkan sistem lah ni. Untuk memudahkan pelaksanaan mencapai sesuatu misi, bertepatan dengan kelebihan ini, satu sistem bersepadu perlu dibangunkan dengan berujuk pakar bagi memastikan pelajar PhD dapat melaksanakan pelajaran PhD. Nomor empat untuk bangunkan sistem, Uh, nombor tiga, dia nak buat kuantitatif. Uh, nombor dua ni pun, dia sama dia nak buat deskriptif dan kuantitatif. Nombor satu, dia nak buat kualitatif. Okay. Uh, jadi, kita nampak kat sini baru berlaku mixed method. Jadi, you jangan risau. Mungkin okay, kita tak menamp kita tak nampak. Tapi, penilaian dan supervisor, dia baca, dia kena fikir. Apa method dia nak guna ni? Adakah tadi, saya cakap spesifik kan? Masalah ni spesifik, bagus. Masalah ni measurable. Boleh diukur. Masalah ni boleh dianalisis major, specific major analysis tu methodology lah eh, lepas tu realistic lepas tu timeliness itu dalam kepala supervisor selalu fikir ha, jadi kalau tengok masalah mana satu masalah ni macam mana nak ukur macam mana nak analyze method apa nak pakai nak analisis guna apa ni so ini lebih kepada apa tak nampak tak jelas ha, jadi orang akan check yang tu lah eh? Okay, saya tengok soalan ada lagi slide depan ni ah, tak ada kita sampai problem statement Okay jadi tengok ada soalan yeah. dan gap contoh banyak peruntukan uh, insentif kerajaan untuk projek A tetapi masih tak nampak kesan dia macam ni ke boleh tapi apa yang apa yang you, you nak kaji adakah you nak, you nak you nak you nak apa maksudnya daripada statement ni apa yang yang relate dengan dengan you punya objektif kalau macam ni kan banyak peruntukan insentif kerajaan untuk projek A tapi masih tak nampak kesannya okey saya tak nampak tu. Saya saya lah saya rasa ini kena buat mixed method ni. Macam mana you nak proofkan statement ni? Ada ke data detail kerajaan dah buat uh, ni project ni nilai, ni project ni nilai. So data tu kita boleh access ke? You boleh ke buktikan benda tu gunakan data historical untuk buat trend analysis ke, buat pattern analysis ke ataupun buat descriptive analysis? Ataupun sebenarnya kita tak ada jawapan. Kita rasa ada kesan Tapi macam mana nak faham kesan tu Adakah you kena buat uh, Interview Ataupun bila sebut projek uh, Kita tak nampak projek tu Kita tak nampak Adakah kita kena turun padang Kan kita turun padang Kita kena observe sendiri Adakah sebenarnya projek ni Ada dokumentasi dia So kita boleh tengok dokumentasi tu uh, Ada dia punya timeline dia Ada progress project management Schedule dia ada dokumen dekat guideline ke ada ke semua ni jadi untuk menyelesaikan masalah ni dokumen kena rujuk okey kalau ada checklist kena rujuk checklist kalau ada plan drawing kena rujuk plan drawing so kita kena observe kita kena interview jadi kita kadang-kadang nak nak menulis tu kadang-kadang benda tu betul besar tapi kita tak boleh menyelesaikan kesemuanya ha jadi bila bila kita kita menulis sesuatu tu Uh, selepas itu kita kena bagi justify. Uh, sebab dengan beri justify tu kita nak beritahu kita nak fokus dekat sini saja. Uh, itu peranan penting. Kalau tanya saya Hanan tak ada masalah. Tapi kalau tanya saya kalau macam ni you tulis kadang-kadang menimbulkan kepelbagaian uh, method dan juga instrumen untuk mendapatkan jawapan yang baik. Uh, jadi kadang-kadang disebabkan kita nak kawal metodologi kita, kita kena kurang kita kena buat justify supaya Uh, permasalahan itu tidak terlalu luas dia dia akan menjadi spesifik. Jadi kalau tanya saya Hanan ni komen ni yang yang ditulis ni bagi saya boleh diperincikan dari segi spesifik. So bila spesifik kita boleh tahu method yang spesifik juga untuk kajian kita. Ingat research ada limitation. Kita tak boleh buat semua perkara. Kan? Bukan tak boleh buat bila nak habis. Ha kan? Okay, saya buat kuantitatif tapi ada satu research question. Saya tulis das. Ha, ada ada saya buat kuanti tapi ada satu research question saya buat das. Okey tak ada masalah. Tiga lagi what uh, contoh part. Does sustainable development mediate? Okay, ni kuantitatif, tak ada masalah. Boleh eh, sebab di sesuatu nak pakai does pun boleh, tak ada masalah. Uh, maksudnya does to what lah. kan yeah? Does to what lah. So does represent on what? Nak tengok mediate relationship. Sebab kenapa saya what? Sebab bila you buat hypothesis, cuma ada dua je. Kan? kita nak kita nak tahu dengan kita punya research question ni akan keluarkan satu atau beberapa hypothesis. Jadi kita nak uji hypothesis tu. Basically hypothesis tu dapat dua jawapan sama ada significant atau tak significant, positif atau negatif. Dan hypothesis pun kita boleh bangunkan kalau nak bangun dua lah. Kita bangunkan ada H0 dengan H1. Kan? Yang mana nanti ada satu statement yang akan uh, accepted, ada statement akan rejected. Jadi dia timbul kat sini tak muncul why. Kan? Orang tanya, uh, tanyalah orang tanya saya Fazli kenapa dapatan ni uh, positif dengan signifikan okay from this result and finding show that the value less than 0.05 p value so meaning that kita interpret uh, interpret meaning that once our value is less than 0.05 meaning that this statement are significant nak tanya why apa? Nak tanya why apa? Nak tanya how apa? Tak ada kan? Ya kenapa lah? Cuba cerita. Ada tak kalau kat Viva? Cuba cerita. Bagaimana significant ini boleh memberi implikasi kepada kan? Ha. Macam mana kita nak cerita? Dah significant dah, dah dapatan menunjukkan terdapat hubungan yang significant. Full stop je lah ngen ha, tapi kalau orang kualitatif memang objektif dia menjelaskan ini menunjukkan bahawa Malaysia dalam satu keadaan yang positif sebagai sebuah negara membangun ini dibuktikan melalui kajian ini menemukan beberapa elemen yang penting untuk mencapai sebuah negara maju iaitu ini ha jadi dia boleh cerita sebanyaknya sebab interview kot Orang ni cerita ni jawapan dia Ni cerita jawapan dia Ni kalau cerita ni eh, Kalau kan tadi katakanlah tadi uh, uh, Puan Mazlina tu dia nak tahu uh, Macam mana kan Macam mana sustainable ni uh, Ada hubungan dengan Management system food beverage Kalau betul nak tahu kenapa bagaimana kan Dia kena buat interview lah ada kena interview dengan syarikat yang ada management system tu macam mana dengan menerapkan elemen sustainable ni dia kena tanya dekat dia punya managing director dia kena tanya dengan engineer dia dia kena tanya dengan dia punya executive kan dia kena tengok dekat dokumen blueprint dia plan strategik dia kan tapi dalam kes ni kita clear cut kita dah based on the theoretical kita nak tahu what Okay, dalam literature review ada support mengatakan ada kaitan antara sustainable dengan dengan management system. Dekat sini kita nak fokus food and beverage management system. So betul ke kalau literature review kata ada kesan dan kesan tu boleh dibuktikan secara empirical bahawa betul SDG boleh memberi kesan kepada food and beverage management system secara signifikan. Dah lah. Sebab kajian dia adalah based on the theoretical. Meaning that we refer on the err uh, concept and theory then we based on the literature review itulah nama itu namanya quantitative research based on the statistical and numericals ha, kan tapi kalau dia dia nak mengkaji itu betul-betul pelik kan benda satu yang di, di luar pengetahuan kita literature review pun tak sebut literature review sebut tapi umum dan ha, kena buat kualilah ha, tapi kalau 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 mazlina boleh proof setiap pengujian hipotesis tu ada literature ha, mungkinlah tak semua semua literature ada yang ada support mungkin yang kat mediating tu kita ada macam uh, very light support je ha, sebab tu kita punya main contribution lah dekat basic basically lah orang buat mediate dekat bagi mediate tu lah dia lack sikit dekat literature review kalau kalau banyak buat apa dia nak buat mediate kan sebab tak apa sebab kita faham mediate tu adalah benda baru output yang dia akan dapat hasilkan Okey, jika refer kepada soalan tadi, memang tiada indikator atau measurement, jadi possible untuk identify as a problem statement and wujudkan indikator untuk as result objective. Okey, tadi kan, kalau Hanan saya nak ulang balik soalan ni saya nak faham betul. Uh, memang tiada indikator. Uh, yelah, melalui you punya penerangan tu ibarat tiada indikator. Ha, tiada indikator ni besarlah bagi saya kan satu benda yang boleh sebut tiada indikator ni memang kena buat kualitatif lah kalau betul-betul tak ada kan jadi possible untuk identify as a problem statement dan wujudkan indicator untuk as a research objective boleh tak ada masalah kalau you tapi you kena proof lah dekat literature jangan jangan je cakap you tak ada indicator tapi bila kita check dekat literature ada benda tu ha, jadi uh, bila sebut tiada ni bukanlah saya ni anti sangat tiada kan no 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 ni tapi kadang-kadang kita kena check tu kadang-kadang betul kita cakap no kita takut cakap limited indicator uh, kalau saya saya guna selalu dalam kajian saya guna macam ni Indikator tu wujud. Indikator tu wujud tapi indikator tu kebanyakan kajian hanya spesifik kepada satu indikator saja atau satu faktor saja. Dan tiada atau limited kajian yang menggabungkan kesemua perkara ni dalam satu framework atau satu model. Ah yang tu yang yang basic yang saya common sebutlah. Saya cakap uh, saya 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 jelas dah ada kajian. Kajian cuma kajian tu you nak dapatkan satu satu kajian yang sama tu tak? Okay, kajian ni guna variable ni, factors ni, tapi industri lain. Ha, orang pakai industri ni, industri ni pula pakai variable lain pula. Ha, jadi kita kita nak kita nak come out dengan satu yang komprehensif factor dalam satu framework. Ha, itulah kita menjadikan. Kalau boleh katakan kita punya one of the reason why kita nak develop framework. So tak ada lagi framework yang menggabungkan semua single item, single factor ni dalam satu framework. okay. Ha, jadi kalau tanya saya tak ada masalah. Setiap justifikasi kita tu memungkinkan metodologi apa yang kita nak guna. Merujuk pada soalan Hanan tu kalau evidence dia memang dah ada dalam kajian lepas perlu ke kita dapatkan bukti lagi dari sampel kita? Basically kalau dalam penyataan masalah every statement kita dalam penyataan masalah menunjukkan bahawa kita dah dah tahu dah itu yang terbaik. Kita dah tahu dah, dah terbaik. Dalam kes ni dah buktikan evidence benda tu dah ada. Katalah konstrukt tu dah ada. Dan kita dah kita dah tahu dah bila penyataan masalah you dah cakap detail. Macam tadi kan kalau nampak kajian saya ni saya cuba nak ni. Saya dah beritahu dah. Uh, macam kan faktor berhubung dalam mencapai JOT, teknik tulis tesis, teknik tulis artikel. Dah dah cakap ni semua sebut. Cuma dia kata justru aspek ni perlu dilihat juga dari segi kesan langsung dan tidak langsung. jadi itu je. Nak kata uh, dia ni menemukan konstruk baru tak? Sebab dia semua based on the literature review. Tapi kalau orang kualitatif, dia tak cakap semua ni. Dia tak cakap sedetail ini. Sebab research dia yang akan menemukan factors tu. Nah, tu yang dia akan buat thematic nanti. Tapi kat nombor tiga ni, dia memang kalau tanya nombor tiga ni bukan sesuai untuk kuali. Dia tak sesuai. Dia tak sesuai. Nombor tiga ni bukan untuk kuali. Sebab dia dah sebut. Dan bila you sebut, ingat penyataan masalah bila sebut bermaksud you nak buat. Ha, jadi jangan jangan cakap tu cakap je benda ni kan. Tiba-tiba nanti saya kata saya tak jumpa pula tadi dekat objektif dan hipotesis yang nak tengok teknik tulis tesis. Tapi dekat problem statement ada. Ha, itu berat. Sebut tapi tak buat. Ha, ini semua sebut dia kena buat lah Ha, ini bukan saya saja nombor 4 ada pembelajaran bersepadu perlu diterjemahkan dalam sistem. Berani-berani cakap diterjemahkan dalam sistem. Kena terjemah lah. Kena bangunkan sistem lah. Jangan sebut je. Kena ha, kenalah bangunkan sistem tu. Ha, itu maksud dia. And Alright. Ada soalan lain? Okay, kita teruskan eh sambil-sambil. Eh, ya saya. saya. Saya kalau tanya. ada ada yang soalan-soalan atas tadi, yalah kadang-kadang yalah sambil bercakap, sambil berfikir. Ah ha, kan, bila soalan you tanya tu contohlah soalan Mazlina tadi saya tak habis fikir lagi tiba-tiba saya nak jawab soalan Hanan contohnya. Jadi kadang-kadang ada soalan kat Hanan ke soalan kat Mazlina ke yang saya terlepas ah, boleh utarakan balik lah eh. Ya saya, siapa nak tanya tadi? Ya Dr. Sina nak tanya, kalau dalam bab satu ni adakah kita kena terangkan ah, yang kita punya IV dengan DV tu Doktor? Dia macam ni, dia dalam macam ni. Kadang-kadang kalau tanya saya dalam research kuantitatif tu ada ibu dia kan? Ada ibu ada anak. Anak dia macam IV tu ada satu nama, dalam IV tu ada faktor-faktor lain. Kalau tanya saya, nama ibu kena sebut lah. Ibu kena ada. Uh, tapi tak tak semestinya uh, kita nak kena cakap jelas. Oleh itu, terdapat hubungan antara A dan B. Tak perlu tulis macam tu. Kita sendiri dah boleh agak dah. Uh, the way cara you menulis, nak menggambarkan ada dua pemboleh ubah ini. Secara jelas disebut. Dan mungkin dalam penyata masalah disebut uh, dua kali kat atas. Disebut dua kali. Dan kita nampak kenapa dua perkataan ini disebut secara bersama. Dan kita tahu dah ini nak tengok hubungan dah. Tak sebut perkataan hubungan pun kita dah boleh agak dah. Ha, jadi kalau tanya saya, kewujudan keywords untuk ibu variable kena ada. Ibu kena ada. Anak tak ada pun tak apa. Ibu tu kena ada. Tadi pelik kan sebab dalam objektif dia sebut nama ibu. Terdapat hubungan, dalam objektif jelas. Terdapat hubungan A dan B. A dan B tu tak jumpa dalam latar belakang, tak jumpa dalam penyataan masalah. Ha, berat dah tu. Beratlah. Ha, kan? Beratlah. Jadi kalau tanya saya, objektif jelas. Terdapat hubungan antara A dan B. Tiba-tiba adalah objektif membangunkan garis panduan. Cari tu. Sana perkataan yang boleh mencerminkan garis panduan. Man. Tak ada. Tak ada. Ha, jadi kenapa tiba-tiba ada objektif membangunkan garis panduan? Saya tengok setiap single perkataan dekat problem statement tak ada pun yang boleh merujukkan pada garis panduan. Ha, tu maksudnya dua dua term lah. Ada masa kita boleh gunakan. Eh, tak menghalang eh. Ada masa keyword tu nampak clear. Okay, tak apa. Boleh terima. Ada yang kadang-kadang dia gunakan perkataan, dia boleh gunakan term lain. Menampakkan dia. Kalau katakan garis panduan, dia tak sebut garis panduan. Tapi dia kata perlunya satu dokumen untuk uh, dokumen lengkap untuk mengetahui susunan yang betul dalam satu proses kerja. Itu dah dah, dah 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 keyword tu dah cukup membayangkan itu garis panduan. Itu garis panduan. Ha, jadi kalau kata tak sebut hubungan a uh, pemboleh dua pemboleh ubah ini perlu di di diuji di tentang kehadirannya. Jadi kita dah boleh tahu dah, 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 dah. Hmm, hubungan. Faham tak maksud saya? Ha, cuma kena gunakan bahasa akademiklah. lah ha, ada masa research dalam orang kuantitatif biasa dia, dia telus je. Orang kuanti biasa tak simpan-simpan dia bank je. Orang kualitatif ni yang kadang-kadang saya kena faham sikit. Ha, jadi kadang-kadang saya kurang faham bila menggunakan bahasa, kita panggil bahasa sastra lah. Ha, kan? Jadi kadang-kadang saya suruh tukar perkataan tu. Okay, saya saya tak faham tadi tapi bila USP nak faham, tukar sikit ayat. Kadang-kadang jelah orang akademik tak faham sangat term sastra tu. Ha, kan? Dia kalau kata nak tengok hubungan tu, ha, boleh dah pakai hub... kalau dalam English space lah sebab ada banyak perkataan English ni. So ada relationship, dia sama dia, dia associate, ha, dia, dia sama dia influence, So dia ada effect. So dia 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 ada perkataan yang okay, last, kita dah boleh agak dia nak tengok kuantitatif. Ha, kan? Jadi the choose of word tu sangat penting lah ha, untuk mewakili apa tindakan yang kita nak buat ke objektif. Jadi dia macam ni je. Kalau saya nak check, saya tengok objektif dulu lah. Apa-apa tengok objektif juga. Objektif ni tak masalah. Saya cari lah. Objektif nak tengok hubungan. Cari. Saya tak jumpa pun masalah hubungan. Ini basically yang saya sedang jumpa lah. Saya tak jumpa dalam penyataan masalah kenapa you nak buat kajian hubungan. Dia dia macam ya, am student macam first time kan dengan saya ada yang kadang, kadang tak jelas kan. Tak research nak buat kajian hubungan eh. Ah, uh, ah uh, uh, betul saya nak buat kajian hubungan. Sebab tu aje saya kajian hubungan. Tapi apa masalah hubungan? Tak ada apa kat penyata masalah saya tak nampak apa apa langsung pun perlunya nak buat kajian hubungan. Tak nampak apa-apa pun. Dia terus dia terus fahamlah bahawa saya nak tu adalah masalah penyelidikan. Dia cerita tentang A, dia cerita tentang B, dia cerita je Tapi kita tak nampakkan Perlunya hubungan antara A dan B tu Saya boleh kata A dengan B ni boleh buat action research A dengan B ni boleh buat deskriptif A dengan B ni boleh buat macam-macam Tak semestinya kena buat hubungan Saya boleh kata objektif ni salah, bukan hubungan Saya boleh kata boleh buat case study Nanti you marah saya pula, tulis case study Jadi betulkan balik penyataan masalah itu biar menampakkan keperluan penyelidikan ini perlu menguji hubungan. Ha, macam mana nak nampak ke nampak ke hubungan tu? Ha, okay. Bagaimana dari penyataan masalah dapat dibina objektif kajian atau mesti dari objektif kajian dulu? Okey, Muhammad, tak kisah mana-mana dulu pun Muhammad. Dalam riset ni penting alignment. Nak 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 pegang objektif dulu pun boleh, nak pegang penyataan masalah pun boleh. Ha, sebab tu tadi Muhammad, ha, mungkinlah kat sini mungkin mungkin Muhammad kena faham sedikit berkaitan dengan bedah tesis dan juga metodologi bila saya sebut dia tadi bila kita baca je penyataan masalah kita dah boleh tahu dah apa research dia nak buat apa method dia nak pakai jadi apa statement objektif yang patut dia buat kalau nak buat nak buat kuantitatif kalau ada hipotesis kita tahu kena gunakan perkataan determine, menentukan kalau nak gunakan tengok deskriptif yang tak ada hipotesis kita boleh gunakan mengenal pasti jadi kalau orang jelas smart tu penyataan masalah dia boleh bina objektif dengan betul. Ha, tu je lah kalau kita saya kata saya baru nak belajar. So dia tak ada dia tak boleh belajar macam bila saya sebut hari ni terus pandai tak. You kena buat observation, kena buat investigation, kena check. Oh kalau baca penyataan masalah, kalau masalah ni objektif dia macam ni. Oh, Okey betul lah masalah ni memang kena quantify aje, kena gunakan numerical So that's why I kena gunakan quanti. Ha, jadi dia kena tally benda tu. Ha, jadi kadang-kadang kalau kita tak ambil pot sangat benda tu, ha, kita main buat je kan. Supervisor kata ni objektif dia, ni objektif kita. Okay, kita dah kata dah ada objektif ni boleh bina penyataan masalah. Ha, jadi kita just buat dia penyataan masalah pun. Tak perincikan objektif kita kan. Jadi penyudah dia, hey, objektif saya bagi itu empat je. Kenapa? Penyataan masalah ni lebih pada empat ha, contohnya. Ataupun masalah tu melibatkan ada objektif baru. Ha, kan? Ha, jadi kat situ kita kena, kena check betul-betul lah. Okay itu dia masuk je uh, saya saya tak tahu term apa yang saya nak panggil tapi saya panggil macam nilah eh uh, nama dia bedah bedah tesis bedah tesis tu kan dia dia macam mana eh dia kena kena faham uh, saya kalau bantu kalau you tak faham itu saya bantu uh, contoh saya dah cuba bedah tapi saya tak faham boleh tak bantu ah uh, yang tu memang saya boleh bantu tapi kalau kalau tanya saya macam mana nak bagi you all faham Research ni ada macam-macam tau. Research ni ada macam-macam. Ha, jadi kalau tanya saya, saya pun akui kalau you baca tesis saya, eh macam mana doktor ambil statement ni, saya ada part saya, saya setuju je. Ha, ni saya nak beritahu ni. Saya masa buat doctorate ni, saya saya tak dapat pemikiran sekarang. Apa yang saya buat promosi statement tu salah. Ha, dalam kelas saya, dalam kelas saya share tu saya punya, saya bedah tesis saya sejuk. Tesis saya ni salah. Ni bukan penyataan masalah. Ni latar belakang. Ha, jadi ketika tu pemikiran saya tak macam hari ni. Ha, jadi kalau you all jangan buat macam saya. Ha, jadi kadang-kadang bila kita dah bedah tesis orang, bila kita dah faham, so kita boleh boleh kritik lah dalam keyword sekarang. Kita boleh kritik sama ada orang tu buat problem statement betul atau salah. Tapi kita tak boleh lah tarik PhD dia. Eh, dah lepas-lepas lah kan. Jadi konsep dia kita kita matang bila kita boleh faham dan kita boleh aplikasi. Itu ha, tu maksud dia lah. Jadi kita dah ada tesis kan, check lah. Ha, mulakan dengan tesis yang penyataan masalah pendek. Jangan cari penyataan masalah panjang. Jenuh lah kita nak bedah satu-satu kan. Ambil je pernyataan masalah dalam slide saya minggu lepas ada saya bagi contoh kan. Okey. Kita dah kita dah, saya dah tunjuk dah beberapa. Okey, ni objektif macam mana pernyataan masalah dia. Saya color ke warna biru, warna kuning, warna hijau. jadi itu tujuan yang kita nak kena buat bedah Ha eh. Okey, ada apa-apa lagi tambahan takut saya terlepas ki okay, ki okay. uh, betul ke problem statement dalam ayat yang berbentuk negatif? Betul, tapi bukan negatif saja. Uh, kalau kalau dalam bidang katakanlah uh, dalam ni ramai juga orang industri kan. Jadi adakah kita nak buat sesuatu tu disebabkan negatif? Uh, kan negatif tu contohnya boleh jadi macam tak ada orang buat, kurang orang buat limited orang buat. Ha macam saya sebutkan tadi kan. Kita ada macam-macam gap dan gap tu bukan negatif saja. Macam mana kalau you nak cakap benda tu adalah satu yang positif? And benda yang positif kita nampak beberapa kejayaan uh, di negara maju menunjukkan keedah itu dapat mengatasi inflasi. Okey. Dan kita nak nak make sure sebelum Malaysia berhadapan dengan inflasi kita dah ambil tindakan awal. Itu positif. Dan peluang, ni yang positif kan, yeah? kekuatan, peluang, potensi, apa lagi, kelebihan, inovasi, itu semua positif Menjadi satu keperluan, daripada satu keadaan kritikal, itu juga positif, kritikal mungkin negatif lah yeah? Kalau tanya saya bukan dalam bentuk negatif, dia dalam sebuah research ni tak ada negatif pun tak best Kan? Uh, dia contoh lagi, begitu positif dulu. Okay. Menuju kepada annual report, beberapa agensi kerajaan sekarang ni dah menuju ke arah industri 4.0. Positif tu semua. Ini juga, okay. namun melihat kepada impika research dalam konteks ini adalah masih lagi kurang. Bau cantik. Ada positif, ada negatif. Kan? Okay, positif saja pun. Kadang-kadang orang tak terima. Ha, ada positif, ada negatif. Ha, kalau tanya saya, both combination lagi sedap kita baca statement tu rather than only ada negative statement sahaja. Ha sebab ada setengah lecturer dekat Malaysia lagi-lagi orang akademik dia nak negatif. Ha tapi negatif saja tu kadang, kadang dia tak faham. Jadi kita kena bagi sound juga. Ha jadi positif mendekatkan kita kepada sumbangan Mendekatkan kita kepada realistik. Ha itu positif. Ha jadi, ha. jadi negatif kita nak beri tumpuan. Ha. Jadi negatif tu sebenarnya limitasi. Negatif tu nak mengisi kekosongan yang orang tak orang belum isi. Ha, kan? Tapi namun sebenarnya kita melihat positif uh, bila nak buat ni apa dia? Ha, kan? ha, jadi kalau kita nak masuk tender kerajaan dan sebagainya jangan negatif lah, kena positif. Ha, kan? Jangan jangan buat negatif. Negatif saja cerita bagi research gap dia tak dapat ente ha, kan? Jadi konsep dia kena blend lah positif dengan negatif. Ha. Kalau ada soalan lagi tanya eh. Okey, kita sambung untuk research objektif. Okey, untuk research objektif ini yang kita saya ambil saya ambil copy slide minggu lepas lah selain ni lah sebab saya nak kita nak flashback balik. Bukan terhad ya eh, ada banyak lagi. So kita ada identify, determine, examine, measure, analyze, investigate, design, explain, explore, develop, validate, discover, ascertain. Tugas kita nak tengok, identify apa apa method dan analisis yang boleh pakai untuk identify. Tetapi for experiment, eh. duduk dalam. Okay, identify. Jadi dalam kajian apa yang kita boleh gunakan identify? Bila identify, nak pakai method dan instrumen apa? Macam mana nak analisis identify? Ha, yang tu yang kita dapat bila kita bedah. Ha, must, okay, determine. Cuba tengok apa tesis atau artikel yang gunakan determine. Apa artikel determine yang gunakan dalam kualitatif? Bagaimana researcher kualitatif boleh pakai determine? Ha, yang tu yang kena check. Apa method dia pakai? Ha, sebab tu kena tahu. So, setiap perkataan ini, dan kalau tanya saya dulu kalau kita 10 tahun yang sudah saya tak tak apa, -apa nak arif sangat semua ni. Tapi bila kita melalui fasa demi fasa, sudah so kita dah biasa buat penyelidikan, kita tahulah identify tu kalau dalam kualitatif boleh. Ada je research dalam kualitatif guna identify. Ada juga identify digunakan dalam kuantitatif. tapi kalau dua-dua ni sebenarnya identify ni dalam bentuk structured, dua-dua structured. Maksudnya dia bukan nak buat penjelasan penerangan yang mendalam tidak. Dia dalam bentuk deskriptif. So deskriptif dia dua alam. Deskriptif ni kualitatif pun boleh. Deskriptif ni kualitatif pun boleh. Ha, jadi kalau kuantitatif, ha, ni, ni nak, dia ada blok sikit untuk kuali eh, dalam kuantis. Sorry. Dalam kuanti, identify tak ada hipotesis. Jika kita punya kajian, ada identify, maksudnya tak ada hipotesis. Tiba-tiba you ada. Saya guna identify tapi ada hipotesis. Mana yang silap? Hipotesis tak silap. Identify tu yang salah. Jadi perkataan identify kena tukar dengan determine atau examine. Sebab identify memang tak boleh digunakan bagi yang mereka menggunakan hypothesis. setiap perkara ni ada ada kesesuaian dia. Jangan jangan main-main oh nak buat ada ada setengah yang saya rasa bukannya melawak tapi saya rasa fikiran dia sampai ke situ. jadi oh sampai ke situ sekali fikir dia dia ada empat objektif, dia kena lain-lain. Oh nombor satu identify, dua determine, nombor tiga examine, nombor empat measure. Kan? Tak salah lain. Salah tu, eh, beza tu tak ada masalah. Soalan saya, kenapa uh, ada beza-beza? Uh, nak dengar jawapan dia. Uh, dia kata, supervisor kata tak boleh sama. Okay. Uh, kita, saya ni bila kata supervisor tak boleh cakap tak sama tu, dalam kepala duk fikir, buku mana ada sebut perkara ni tak boleh sama. Kan? Uh, jadi kita memilih perkataan identify sebab kesesuaian. Dalam menjawab permasalahan kajian Itu sesuai lah guna identify Maka that's why kita pakai identify Kalau masalah itu tujuan dia untuk determine Pakai determine lah ha, Jadi kalau orang tanya setiap objektif tu kena berbeza-beza kan? Contohlah dalam kajian tu kebetulan dia nak explore Tiga-tiga objektif explore Oh tak boleh uh, Nombor satu explore Nombor dua identify tak masalahnya saya bukan nak identify saya memang nak explore. Oh tak boleh objektif yang kedua dia explore. Ha, jadi kalau tanya saya ha, itu yang jadi pelik lah pula macam mana pula tak boleh guna perkataan yang sama. Ha, jadi kat jelas kat sini kan tak ada buku sebenarnya kalau saya silap saya mohon maaf. Tak ada buku method atau scholar menyebut bahawa bila nak bina objektif kena kena berbeza-beza kata kerja dia untuk objektif. Ha, tak ada. Okey. Yang ni ada walaupun tak banyak cerita dalam saintifik tapi ada dalam cerita dalam social science. Bila kita nak faham objektif, kita boleh rujuk Bloom taxonomy. Ini yang gambar Bloom taxonomy sebelah ni. Okey, kalau dalam Bloom taxonomy ni biasanya familiar Bloom taxonomy ni saya tahu industri guna secara tidak langsung tapi orang akademik kalau diikat universiti, kalau nak buat program baru, subjek baru, so ni pentinglah. kertas kerja khusus program kena tahu aras subjek ni, program ni aras mana, aras rendah ke aras tinggi. Jadi kita boleh faham yang sebelah ni paling mudah aras rendah, aras tinggi lah. Jadi kalau kita tengok aras rendah, bawah lah. Yang atas tu aras tinggi, aras rendah. Aras rendah adalah remembering. Okay, fine. Or remember of information. Tak semua ni sesuai untuk penyelidikan lah kan. Ni, ni sebab dia belum taxonomy ni bukan purpose untuk research. Dia fikir untuk luas. Dia bukan hanya untuk untuk penyelidikan saja. Jadi tak semualah kita kena baca dalam konteks penyelidikan. Okay, kita ambil bawah. List. Mungkin ada dan mungkin kita jarang jumpa. Lah. Ada tak orang buat to list? Uh, jaranglah kan jumpa kan? Uh, to find. To name. To identify. Identify ada. Ha, uh, identify ada kan? Dalam objektif ada identify. Oh, identify duduk dekat bawah sekali. Memanglah bawah sekali. Dia tak perlukan hipotesis, dia tak perlukan penjelasan yang mendalam, dia tak perlukan penerokaan yang terperinci. Sebab tu kita ni kalau PhD ada empat objektif identify, bukan salah tapi orang nak check dulu. Takut dia yang salah letak nama. Tapi kalau betul identify, kalau dia tanya saya tak dapat PhD, then saya setuju. Kan, identify ni bukan 3, 3 tahun. Kan, saya silap identify ni 3 bulan dah siap kan. Jadi sebab tu kena tengok juga, tengok jugalah identify tu, identify apa kan. Ha tapi kalau identify COVID-19 cukuplah. Ha buat pula bulan tahun 2020 2020. Ha kan. Mana orang nak keluar rumah pun susah, dia boleh jumpa pula COVID punya patient. Ha dia bagi saya cukup lah tu dah. Ha tapi tengok dekat case macam mana. Locate, describe, Memories define. okay, antara perkataan yang yang saya rasa sesuai untuk research adalah identify, describe and define. Ha, identify Describe and define Tapi kalau tanya saya lah Kalau saya pengalaman saya Banyak orang gunakan identify lah Describe and define ni Soalan exam ni lah ha, kan? Describe Define So soalan perbezaan lah Soalan final exam Tapi kalau untuk research Kebanyakan adalah Identify Ingat Dia duduk Dia duduk tahap rendah Bukanlah kata tahap rendah tak penting tapi itulah nak beritahu aras dia rendah. Mungkin kadang-kadang supervisor dah meletakkan at least kalau level PhD kena lah aras tinggi. Tak boleh lah. Kalau satu objektif identify boleh lah. Ada dua identify okey lah. Tapi yang lain tak boleh lah semua identify. Tak boleh lah empat-empat identify. Saya pun pakai identify. Bukan saya menidakkan identify. Objektif saya nombor satu identify. Tapi bukan semua objektif saya identify. Itu ha, tu maksud dia. Okay. Level kedua adalah understanding. Ha, kalau kita faham tentang understanding ni untuk orang kualitatif lah. Ya, kan? Understanding kan dua dua benda besar keyword dia adalah understanding and meaningful. Dua tu. Ya, jadi understanding and making sense out the information. Interpret. Ha, basically kita interpret nanti, kita akan guna interpret tu tapi bukan pada kat objektif kan. Kita akan interpret nanti bila dapat data. Kan? Bila kita nak buat Baca satu-satu figure Visual, report So kita akan interpret lah So kita akan summarize Summarize kita akan buat Tapi dia bukanlah satu kata kerja yang dalam objektif To summarize Minta maaf kalau ada Kalau tanya saya mungkin Saya belum belum buat lagi to summarize To explain, yes Explain, ya yeah, ada Explain ada Jadi kalau tanya saya Kalau objektif kau buat To explain Dia duduk aras tengah Ha, kalau tengah ada tengah aras tengah, tengah bawah ke tengah atas, tengah bawah lah. Ha, okay, ha, Info, infer, phrase, discuss. Ha, jadi kalau tanya dalam objektif antara banyak banyak tu interpret, summarize, explain, infer, phrase, discuss tu, explain tu lah yang biasa kita gunakan kata kerja dalam dalam objektif. Okay, nombor tiga kita dah mampu untuk apply. Okay, apply ni banyak banyak dia berlaku dekat dekat penulisan kita. Ha, dalam objektif ada tapi kita kena tengok dulu kat sini dia pakai to use to diagram to make a chart ha, to make a chart ni mungkin uh, nama lainlah ha, dia dia mungkin boleh apa uh, mungkin chart tu dia boleh buat to develop a chart ah ha, kan tapi kat sini dia kata make a chart make a chart tu maksudnya mungkin eh mungkin kat sini kalau saya salah mohon maaf Okay, dia ada satu uh, tables So from this table tu dia boleh come out dengan bar ke radar chat ke atau ah, maksudnya applying Keupayaan untuk apply apply soft and calculate. Okey dekat sini untuk apply ni mungkin kurang kurang ada ataupun ada mungkin saya terlepas pandang tak ada. Jadi apply ni daripada cara penulisan kita lagi-lagi bila kita dapat result nanti. Keupayaan baca result atau baca daripada literature review menginterpretasi jadual atau rajah tu. Itu ah, tu namanya apply. Convert daripada table jadi graph boleh keluarkan diagram ah okay. boleh solve boleh calculate so applying lah okay. Uh, tapi mungkin kat sini mungkin ada dalam bidang scientific and eh, to calculate uh, jadi kalau calculate tu applying lah okay. alright ini phd kena ada phd kena ada masa pun ada at least satu ha uh, at least satu ni kena ada so analyzing evaluating creating Uh, ada yang buat ranking kat sini, remembering nombor 1, understanding nombor 2, applying nombor 3, analyzing nombor 4, evaluating nombor 5, creating nombor 6. Uh, tapi kat sini kita tak payahlah nak rankingkan 4, 5, 6 tapi duduk atas sekali. So analyzing take info apart explore relationship. Ada keyword explore dekat situ. Uh, kalau kat understanding tadi explain, analyzing adalah explore. Categorize Kategori, sorry examine, compare, contrast, buat buat eksperimen kan. Ha, buat eksperimen kan compare, contrast, pre and post, ha, uh, lepas tu nak examine, kategori, explore tu bila dia explore tu kan kita akan categorize by thematic. Jadi explore, examine, ha, uh, ini basic. Saya rasa basic orang dalam research buat quali kuanti memang analyzing lah. Ha uh, kan kategori tu. So ada evaluating uh, evaluating ni macam macam applying jugaklah. Ah uh, dia kita akan buat tapi dia bukan kata kerja dalam objektif. Contohnya to judge, to test. Uh, to test ada buat. Tapi to test ni tengok dalam bidang lah, Tak, tak semua bidang lah. Sebab ada, kalau bidang saya, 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 saya tak guna to test. Dia kata semua research test. Uh, tapi ada orang yang buat to test. Uh, to critic, to defend, to criticize. So kata kat sini yang biasa guna to test lah. Kalau ada lah evaluating kat sini mungkin dalam bidang scientific, bidang sains dia pakai to test. Okay? Tapi kata test ni kadang, kadang kita gunakan dekat hypothesis. Uh, dia bukan dekat objektif. Kemudian creating, create use information to create something new ah yang inilah ah kalau tanya supervisor pun nak yang inilah ah apa? to design to build apa lagi to develop yang terdekat sini kan to construct to plan uh, to produce to devise to invent ah ni creating lah yang paling tinggi ah jadi kalau saya identify boleh dapat objektif tapi risau kalau semua sekali identify Ha, kalau saya ada satu remembering, saya ada satu analyzing, saya ada satu creating, tak ada masalah lah. Ha, jadi kita nak tengok perkataan mana sesuai. Tiba-tiba you nak develop, nak develop model kan? To identify model. Ay, macam tak kena je. itulah ha, kata kerja tu kurang sesuai. Dia bukan to identify model, to develop models. Ha, kan? Jadi you kena faham lah. You sebenarnya nak explore ke nak explain dalam kualitatif. You kena tahu tu. explore lagi berat. Ha, jadi explore tu dia kalau kata dari segi uh, research activity ataupun kita panggil instrument dia lebih lebih kompleks atau lebih lebih tinggi berbanding explain. Ha jadi kena tahu sebab explain tu for understanding kalau explore nak analyzing ha kan. Okay. Ini basiclah. Ha, mungkin ada lagi tools-tools yang lain untuk memahami uh, objektif ni tapi ini dah yang kita gunakan dalam bloom taxonomy. Okey? Okay. Oh, kita tak ada break kan. Eh? Saya terus je lah eh? kan. Uh, okay. Tapi tak apalah kan. Eh? Saya plan nak tutup sesi pagi ni supaya sesi petang ni terus pergi benda yang penting. Jadi petang ni saya nak terus pergi dekat bahagian alignment. Uh, yang pagi ni kita pergi loose dulu. Yang petang ni nak alignment terus. Research background, objective. Uh, sorry. Research background, problem statement dengan juga Or research objektif ha, Jadi mungkin kita boleh stop sampai objektif ha, Kemudian nanti kita sambungkan alignment Antara tiga tu Research background Penyataan masalah Dan juga objektif Okey, Nombor satu Dekat sini saya gunakan SMART ha, Ulangan SMART bukan hanya dekat uh, objektif Tetapi juga boleh dekat penyataan masalah okay, ma Biasanya objektif Ada setengah universiti dia minta dua Kena nyatakan Kena tulis objektif umum dengan objektif khusus Objektif umum Biasanya dalam satu penyataan dia tak ada numbering. Satu, dua, tiga. Kalau yang objektif satu, dua, tiga tu namanya objektif khusus. Ha, ada setengah nisi dia nak duduk. Mula-mula tulis objektif umum. Kemudian tulis objektif khusus. Okey. Jadi semua format tentang uh, objektif umum dan khusus ni kena ikut nisi lah. Ha, kan? Kalau umum satu penyataan khusus. Kalau kata yes, sorry. kalau umum ada satu penyataan je. Kalau khusus ada beberapa objektif. Secara spesifik. Okey. Objektif kena ingat kena buat alignment dia kena selari dengan kita punya penyataan masalah. Objektif kena selari dengan penyataan masalah. dan selari ke depan. Ke depan dia research question lah. Lepas dah ada objektif, kita kena ada research question dan hipotesis jika ada. Okay. Tuntutan dalam research objektif ni, research objektif mencukupi. cukup ni, orang risau, cukup ke PhD ada dua objektif? Itu yang risaukan cukup. Yang kita risau ni, berdasarkan penyataan masalah tu, Cukup tak objektifnya? Ha, itu lagi kritikal. Bukan tanya PhD nak perlu apa objektif. Yang lagi kami risaunya, cukup tak objektif ni untuk menjawab you punya penyataan masalah? Ha, itu yang maksud yang lebih kritikal lah. And research objektif mencukupi dan boleh selesaikan kesemua penyataan masalah kita. Check. No. Nak buat objektif, check. Every single word, single sentence. Ada lagi tak objektif terlepas? Ha, bila dah buat ish banyak punya objektif Nak buang satu Bila buang satu buanglah statement Dalam penyataan masalah tu buat ha, Kena check and balance balik lah ha, Kemudian susunan ha, Research objektif Kalau boleh susun lah ha, Sebab Mungkin saya Salah seorang yang terganggu ha, Bukanlah kata tak boleh baca Boleh baca tapi sedikit terganggu Bila susunan dalam masalah Susunan dalam objektif Tak selari Bila nak, nak baca objektif nombor satu Nak cari masalah tak jumpa kat atas Lelah kat bawah sekali Tengok apa uh, ni objektif nombor nombor 2, tengok dia punya masalah atas sekali. Ha, jadi uh, tu bagi sikit dia mengganggu lah proses thinking design yang kita panggil. Ha, tapi kalau kena penilai yang betul-betul straight yang mana marah Penat aku baca tesis kau tonggang terbalik. Tak boleh ke ikut sequence? Ha kan. Ha, keluar kat mulut dia. Tesis pun kena buat 5S. Ha kan. Ha, kena buat, kena susun. Ha, jadi betul lah untuk untuk mencernakan thinking design tu kadang-kadang jadi berat sebab kita pula nak cari kat mana kedudukan dia sebab dia tak ikut sequence kan ha, itu pun penting juga objektif tu uh, dia ada nombor 1 2 3 4 tu sebab nak ikut sequence ha susunlah seperti mana dan susunan penyataan masalah sama juga dekat literature review. Bila tengok dekat like literature review, hai, cerita objektif nombor tiga dulu, kenapa tak cerita objektif nombor satu dulu? Mana literature review nombor satu? Kenapa cerita literature review objektif nombor tiga dulu? Ha, semua tu kena ikut susunan. Elok dekat LR, elok dekat meteorologi, elok dekat analisis, elok dapatan. Semua dia diperbincangkan ikut susunan pada objektif. Ha, dan sebelum tu dulu, objektif tu sendiri dah ikut susunan daripada penyataan masalah. Okey, kemudian kata kerja yang tadi kita dah tunjuk tadi tu, taxonomy tadi tu. Ha, ini kata kerja tu. Ha, kena tahu yang bersesuaian dengan pendidikan khususnya metodologi. Ah ha, bersesuaian dengan analisis. Itu ha, tu kata kerja tadi tu. Kena sesuai dengan method, sesuai dengan analisis. Ha, kita boleh check kesesuaian tu dengan check black apa Bloom taxonomy ataupun kita boleh gunakan basic atau apply atau fundamentals lah. Ha, fundamental tu maksudnya kalau kata orang nak develop system, ada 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 biasa kita gunakan develops Ha, ada yang nak design kita pakai to design ha, okey itu yang katakan depends juga belum tak option number 1 option number 2 adalah tengok tengok kesesuaian apa fundamental yang kita nak hasilkan fundamental tu maksudkan satu produk tau contohnya model model tu fundamental model maksudnya tangible garis panduan model framework teori benda tu nampak seketul tu ha, nampak nampak saja bagi nampak lah oh hasilkan framework oh hasilkan modul Itu ha, tu namanya fundamental Ha, kalau nak tengok hubungan, itu bukan fundamental. Nak tengok hubungan antara A dan B, itu bukan fundamental. Lah. Eh? Ha, itu jadi basic ataupun applied research. Ha, jadi kalau fundamental tu, and dia mesti ada. Ha, and. Okay, ni kita punya template untuk research objektif. Okay, so kita adalah research objektif kat sini. Ha, saya gunakan perkataan ha, mengenal pasti. Mengenal pasti itu dalam English, identify lah. Mengenal pasti tahap faktor-faktor pembelajaran PhD dalam capai GOT okay, Keyword tekan ni identify dia pakai remembering lah Level bawah sekali Kemudian menghuraikan Menghuraikan sama level dengan explain And Menghuraikan manfaat pembelajaran secara berstruktur Dan sistematik bagi pelajar PhD dalam mencapai GOT okay, Kemudian gunakan menyiasat Menyiasat tu kategori determine, and examine tapi lebih kompleks Contoh siapa-siapa nak guna mediating, moderating, better gunakan menyiasat. Sebab aras dia lebih tinggi daripada determine dan examine. menyiasat kesan langsung dan tidak langsung antara teknik tulis tesis, teknik tulis artikel, bimbingan struktur supervisor, jalinan komuniti, khusus dan bengkel pendidikan dan pencapaian JOT last sekali membangunkan dan mengesahkan. Ini tengok bidang eh ada setengah bidang dia sensitif dia tak boleh ada dua kata kerja. Macam ni dia gabungkan membangun dan mengesahkan. Jadi kalau tak nak kena pecahkanlah membangunkan satu, mengesahkan satu. Kalau tanya saya objektif saya tak pecahkan. Research question saya pecah dua. Ha, ini jadi dia punya objektif mengenal pasti remembering, menghuraikan kategori uh, tengah yang tadi kan. Kemudian menyiasat, menyiasat duduk sama dengan atas tadi explore relationship tadi ha dekat kategori analyzing membangunkan kategori create ha, ni, kan ha, ni ha kalau saya tunjuk tadi identify dekat kategori remembering so tadi uh, menghuraikan tu dia duduk kategori understanding untuk tengok investigation satu kumpulan dengan relationship ada analyzing Dan tadi nak develop dia duduk dekat creating create ha, kan ha tu dalam objektif kita uh, kita ada keywords tu lah nak menggambarkan kata kerja tu Okay Alright, kita masuk research question. Sikit lah kan, eh? ada research question. Lepas ni boleh kita sedap bincang yang lain-lain. Okay, ada soalan ni. Eh? Uh, ada tanya tuan tu balik. Dia, dia, dia macam tu lah. Cara kita menulis kadang, -kadang tak susun lah. Tak apalah, puan. Kita boleh buat 5S lepas ni. 5S bukan proses kerja je kan. Dalam tesis pun kena buat 5S juga lah. Kena susun balik. Jadi, bukan apa. Dia kalau orang kalau orang yang baca, dia akan dia rasa nak kata penat tak penat lah kita panggil the best keyword is terganggu lah ha. so kita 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 minda kita ni kalau nak relax dia ikut sequence ha, dia ikut sequence so kejap turun naik turun naik turun naik dia akan terganggu proses thinking lah saya pernah jumpa yang senior lah dia kata engkau muda lagi boleh baca tesis ni aku tak boleh baca dah kalau tonggang terbalik aku makin stres aku baca oh mungkinlah okay semakin berumur semakin, semakin dia tidak boleh terlalu kompleks so memang dia kena kena ikut sequence. Ha, mungkin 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 saya ni mungkin okay lagi lah. Tapi kawan, kawan saya yang senior-senior tu mungkin dia terganggu, sangat terganggu dengan tak ikut susunan itu. Uh, ha, kan? Okay. Alright, oh, like, research question. Research question, ada yang perlu, ada yang tak perlu. Uh, ha, kan? Ada setengah penyelidikan bidang saintifik. Saya sebut saintifik ni kadang-kadang kita ada dua bidang yang disebutkan kuantitatif. Bagi orang bidang pure science atau science contohnya, dia orang tak panggil kuantitatif, dia orang panggil scientific. Ha, jadi, kebanyakan kajian scientific ni, dalam bidang sains, bukan social science, dia orang tak ada research question. Ha, kalau tak ada research question, tak payah buat lah. Ha, tapi kalau kajian social science, kuantitatif, ha, dia ada research question. Kualitatif lagilah, ada. Ha, kan? Alright, uh, macam sama juga, diikut format dan sifat. Uh, research question sama macam objektif, cuma diakhiri dengan tanda soal lah. Jangan lupa pula, beza antara objektif dan tanda tak. Tanda, tanda, tak ada tanda soal di belakang tapi research question ada. Alignment pastikan sama juga kita kena align ya. Sebelum research question dia ada research objective kan? Selari dengan objektif. Selepas research question hypothesis kena selari pula dengan hypothesis jika ada. Sama juga ketetapan bilangan bagi saya simple je. Kalau research question yang kita buat ni boleh mewakili setiap research objective lengkaplah. Tiba-tiba ada satu objektif tak ada research question ah ha, tu something wrong lah. Pastikan setiap objektif dah ada research question. Okey, objektif nombor satu. Ada berapa research question? Satu. Okey. Objektif nombor dua. Ada dua research question pun boleh. Ha, research question tak semestinya ada satu. Eh. Dia boleh lebih daripada satu objektif. Katalah saya ada satu objektif. Minimum mesti ada satu research question. Ataupun boleh lebih daripada satu. Okey, tidak semua research question perlu hypothesis. Descriptive tadi. Identify. Identify tak perlu hypothesis. Walaupun kita tengah buat kuantitatif research. Okay, kata kerja. ini ha, kenalah bersesuaian. Ha, jadi kita kat sini banyak kata kerja dia adalah berkaitan dengan uh, question tadi kan. Apakah, mengapakah, bagaimana. itu ha, biasa dalam kata kerja dalam uh, dalam social science kan. Macam tadilah. Uh, Puan pakai das. Ha, itu bolehlah. Ha, kan? Ada kata kerja yang sesuai digunakan untuk menggambarkan persoalan kajian. Okay, kemudian nak tahulah. What, why, how. Ha, itu kenalah. And basicnya kuantitatif what kan Kalau why tu explain uh, Kalau how to develop uh, How to design How to design How to how to develop How to validate uh, kan? How to develop instrument How to develop construct uh, to de How lah Okay jadi ini adalah persoalan kajian Jadi persoalan kajian basically dia simple je Kalau kita ada objektif Sekejap je kita boleh bangunkan research question Tapi ingat eh uh, Dalam kes ni objektif melepaskan tanggungjawab kepada research question jadi tanggungjawab sekarang kepada research question. Tadi tadi objektif dah terbeban dah mengambil tanggungjawab bagi menyelesaikan setiap objektif. Research objektif lah empowerment kepada research question supaya now tanggungjawab kepada research question. Kau kena selesaikan. Terjawab semua research question maka terjawablah objektif. Kalau orang kuantitatif berat lagi. Research question pass button dekat hypothesis pula. Hipotesis bertanggungjawab dalam tesis ni. Terjawab semua hipotesis, maka terjawablah research question. Terjawab research question, maka terjawablah kita punya objektif. Terjawab research objektif, terjawablah kita punya problem statement. Terjawab problem statement, maka tersailah isu kita tadi. Ha, jadi dia macam alignment and balancing antara semua perkara tu kena kena kuat. Eh? Research question yang bertepatan dengan research objektif secara spesifik boleh diukur, boleh dianalisis, realistik, kesesuaian tempoh masa dalam penyelidikan yang juga dipanggil sebagai SMART. Okay, uh, ni dia punya template untuk research question. So, yang yeah, ni lah research question kita lah. Uh, and, uh, apakah tahap foto-foto pembelajaran PhD? Jadi, gunakan perkataan apa? Mengenal pasti, kita gunakan apakah. Uh, apakah tahap foto-foto pembelajaran PhD dalam mencapai JOT? Jadi, maksudnya, objektif nombor satu, ada satu research question je. Okay, kita tengok nombor dua. Mengapakah manfaat? Apa kata kerja objektif tadi? Menghuraikan manfaat kan? Kat sini, bila menghuraikan, kita tulis mengapakah manfaat pembelajaran secara berstruktur dan sistematik bagi pelajar PhD boleh mencapai JOT perlu dianalisis. Ha, okay. Nombor tiga tadi nak tengok uh, menyiasat. Ingat tadi objektif dia, menyiasat kesan langsung dan tidak langsung. Jadi objektif dia, adakah terdapat kesan langsung antara bla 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 bla. Kemudian nombor empat, adakah terdapat kesan tidak langsung. Jadi objektif nombor tiga ada dua research question. Satu je objektif tadi Tengok apa Menyiasat kesan langsung dan tidak langsung Di sini kita pecah dua Satu research objektif Ada dua research question Satu tengok kesan langsung Satu lagi tengok kesan tidak langsung Untuk objektif nombor empat tadi Dia ada Membangunkan dan mengesahkan sistem Tapi di research question ni pecahkan Bagaimana Bagaimanakah Bagaimanakah Membangunkan sistem pembelajaran bagaimana mengesahkan sistem pelajaran. So satu untuk bangunkan, satu untuk mengesahkan. Tadi secara total ada empat research objektif. Di sini dah ada enam research question. Okay. Boleh eh? Ada soalan? Memang saya rasa saya nak stop sampai research question. Saya buka ada soalan. So lepas ni sebelum kita buat fully alignment, kita ada sikit research hypothesis. Okay, kemudian kita akan buat total alignment. Total alignment ni sangat penting so kita akan bincang sesi petang tapi sebelum tu nanti kita akan mulakan dengan apa kajian. Tadi saya rasa saya sebab kita tak ada break tadi kan. Ha kan. Jadi kita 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 sebelum kita break jadi saya buka soalan siapa-siapa nak tanya berkaitan dengan latar belakang, penyataan masalah, objektif dan juga research research question. Ha jadi kita kita habis tadi dekat research question kan. Ha okay. Kalau dekat bahagian chat uh, tak ada lagi soalan. Ha, eh. Boleh tanya soalan kan? Eh. Adik sebenarnya nampak bila nampak semua ni baru-baru seronok kan eh. tengok alignment alignment semua ni. Ha. Kalau okay, persoalan saya kajian saya, okey sila tanya. Ada Muhammad Helmi nak tanya eh. Uh, doctor, kalau saya punya apa? Saya punya persoalan kajian adakah terdapat Uh, hubungan antara motivasi dengan efikasi kendiri terhadap pembelajaran tu kan. Hmm. Jadi objektif dia kalau saya tak mengenal pasti hubungan boleh juga. Tak berkata? boleh. Dia menentukan nisip, kan? apakah tak ada hipotesis terang-terang hubungan ada hipotesis. Mana boleh pakai mengenal pasti. Rendahnya nilai research question tu. Okey, terima kasih. To, kan betul so, kan? Tadi kan kita tengok taxonomy, uh, mengenal pasti tu kan dekat remembering. Uh, jadi kita sebenarnya uh, tengok hubungan tu analyzing atas darjah keberapa tadi, darjah yang keempat. Uh, jadi tak boleh pakai mengenal pasti, kena gunakan menentukan. Uh, sebab kita kena tentukan. Sebab ada hipotesis kan? Nak accept ke? Nak reject? Kena tentukan tu. Kan? Kita significant ke? Tak significant? Kena tentukan. Macam mana nak mengenal pasti hipotesis? mana boleh mengenal pasti hipotesis kena menentukan hipotesis nak reject ke nak accept ha cuma kan. jadi dalam persoalan kajian dalam kuantitatif adakah semua soalan perlu menggunakan perkataan adakah apakah boleh adakah bila kita nak pengujian pengujian ha, macam ada hipotesis senang je bila ada hipotesis bila nak test hipotesis kita guna adakah. Ha, kan? Kalau tiada hipotesis, macam identify. Identify tahap, kan? ha, mengenal pasti tahap, kan? mengenal pasti ranking. Ha, yang tu gunakan apakah? Adakah nombor empat menggambarkan objektif tu adalah kuanti? Ya. Nombor tiga dan empat. Ha, kalau Muhammad nak tengok, nombor tiga kesan langsung. Kesan langsung tu hubungan antara IV dan DV Contoh Kesan tidak langsung ada moderator dan mediator ha, Jadi sebenarnya nombor empat tu secara hubungan secara tidak langsung Ada mediator dengan moderator Nombor tiga tu gunakan direct saja Direct A to B macam tu So nombor tiga kuanti Nombor empat adalah kuanti juga Jangan kata hubungan ni untuk orang kuanti saja tak boleh Boleh juga Meneroka hubungan Tak salah orang kualitatif nak buat tapi tengok dalam research kita lah, tengok dalam masalah tadi. Dia sebenarnya nak nak menguji hubungan ke, nak meneroka hubungan. Kalau nak menguji hubungan, buatlah kuanti. Kalau nak meneroka hubungan, buatlah kuali. Ha, kan? Jangan jangan kata hubungan tu untuk orang kuanti, hubungan tu bukan untuk orang kuali. Identify untuk orang kuanti, identify untuk orang kuanti. Ha, jangan rigid sangat. Kita kena faham konteks. Ha, sebenarnya dua-dua boleh. Cuba kita kena faham mana yang lebih sesuai. Oh, sebenarnya kuali lebih sesuai. Jangan baca macam tu. Baca penyataan masalah. Bukan baca understanding general tak. Tengok penyataan masalah tu. Penyataan masalah tu merujuk kepada penerokaan ke pengujian. Kalau pengujian kena buat kuanti, kalau penerokaan kena buat kuali. Ha, cuma beza dia kalau kata dalam kuanti tadi kita katakan menentukan hubungan. Tapi kalau dalam kuali kita panggil meneroka hubungan ataupun menjelaskan hubungan. Ha, kan? Dua benda yang berbeza tu. Okay, ada lagi soalan? Tanya je, jangan jangan malu nanya kan? Ha, jangan malu nak tanya, tanya je. Kan? Sebab bukan apa, uh, you boleh reflect dengan case masing-masing. Uh, macam tadi, tak ada masalah. Kan? Ah uh, doktor? Ya, yes, saya. Ah uh, uh, kalau kita guna to, de uh, to design, uh, okay. De uh, macam mana kita nak um, tulis Persoalan uh, dia punya persoalan kajian uh, tu Bagaimana uh, To design Bagaimana how to design how Bagaimana untuk mereka bentuk Bagaimana uh, Kalau uh, to develop Membangunkan bagaimana untuk membangunkan Bagaimana sebab you nak bangunkan You nak design you kena design You nak bangun, you kena bangun So, kena Sorry, kalau nak ada Sistem ke model You kena bangunkan lah So, bangun kena gunakan Bagaimana Bagaimana untuk bangun Kalau dalam English To develop To design To develop uh, Tapi kalau di is quiz Gunakan how How to develop How to design um, Kalau uh, kita nak uh, Guna how tadi uh, Nanti kalau kita nak Buat instrument tu Soas didik uh, Macam mana kita nak Uh, apa item yang kita nak ha itu itu kelebihan ada. dia. Ah uh, ni ini yang saya katakan tadi kan kita tak boleh terima bulat-bulat formula saya kat depan tu. Saya katakan tadi kalau whats dia berat dekat kuanti kalau kualitatif dia berat dengan why and how. Dalam situasi ni walaupun kita punya research question kita how, okey dalam case ni kita boleh selesaikan gunakan deskriptif. Maksud tu deskriptif maksudnya gunakan uh, identify Ha, kalau nak gunakan kajian tu inferensi, kita boleh gunakanlah nak buat apa? Ha, nak buat perbezaan, eksperimental, tengok pre and post dan sebagainya. So kalau tu design, kalau ni nak tengok soal sidik, saya rasa kat sini bukan soalan pengujian inferensi. Dia lebih bersifat deskriptif. Jadi gunakan perkataan apakah lah. Gunakan riset question sebagai apakah. Saya ingat kalau design, kalau nak buat kuantitatif soal sidik, dia adalah apakah. Uh, ha, untuk mengenal pasti. Eh, Walaupun walaupun tadi dia punya objektif membangunkan design tapi dia punya research question uh, research question uh, dia tukar bahasa je. Kalau objektif membangunkan reka bentuk, research question bagaimana untuk membangunkan reka bentuk. Tapi uh, penyelesaian dia kat sini bagaimana nak bentuk tu menggunakan kaedah deskriptif. Ah uh, iaitu dengan, dengan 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 bila ada deskriptif tu dia akan gunakan uh, method contohnya Uh, apa uh, dia nak mengenal pasti uh, tahap tadi kan uh. tu soalan dia tadi uh, saya boleh belit jawapan saya adakah boleh dengan saya menggunakan untuk membangunkan design ataupun develop tapi penyelesaian saya adalah kepada uh, penyelesaian dalam bentuk kuantitatif dengan menggunakan deskriptif boleh atau tidak boleh hmm. Kena okay ada soalan tanya ni saya nak tanya respon takut salah faham dan mungkin saya silap. Untuk kuantitatif Hanan tanya. Untuk kuantitatif use to understand. Okay to create, to evaluate. Salah, salah, salah tu. Ah, uh, kuantitatif tak tak boleh baca macam tu Hanan, tak boleh baca macam ni Hanan. Uh, Hanan tak boleh baca macam ni. Bahaya kalau faham baca macam ni. Uh, okay uh, jadi kalau tanya saya Hanan kita tak boleh baca macam tu. Kita kena baca tengok kat taxonomy tadi. Uh, mana ni? Kalau dekat remembering, dua-dua boleh. Sebab identify, contohnya identify, kuantitatif boleh, kualitatif boleh. Okay? Understanding. Okay, katalah semua perkataan ni boleh. Tapi biasanya dalam research kita guna. Jarang yang kita jumpa dalam kata kerja, dalam objektif, ada interpret, summarize, info paraphrase discuss kebanyakan gunakan perkataan explain. So explain ni memanglah kalau kata explain ni pecah pada dua. Explain selagi dia tak mendalam, diterima dalam kuantitatif. Eh ingat, uh, to explain, kualitatif kuantitatif pun boleh. Tetapi kebiasaan, yang ini saya benarkan cakap, kebanyakan explain gunakan dalam research kualitatif. Jadi understanding ni kebanyakan dia adalah dalam kualitatif tapi tidak haram dalam kuanti selagi explain dia tidak secara mendalam ha, okey dalam filosofi research ada menyebut kuantitatif boleh explain tapi is not in deep okey alright applying ha, applying dia kurang sikit kita kat sini lah maksudnya dalam research kita ada buat applying tapi dalam kata kerja dalam objektif dia kurang sikit okey kita pergi analyzing analyzing ni ada explore analyzing boleh dalam kualitatif Masa yang sama dia ada relationship. So relationship kat sini boleh untuk kuantitatif. Sebab apa kat situ ada perkataan categorize. So kalau explore memang kita akan dapat thematic kita categorize. So kalau kita buat relationship kita akan gunakan examine, determine, investigate. jadi kat sini analyzing ni boleh dua-dua. Kuantitatif -dua. boleh, kualitatif pun boleh. Okay. Evaluating ada judge, test, critique, defend, criticize. Okay. Kalau secara umum bila tengok term ni dia boleh dua-dua. Kualitatif boleh, kuantitatif boleh. Tapi paling banyak digunakan perkataan kat sini untuk orang saintifik adalah gunakan test. Jadi orang saintifik test merujuk kuantitatif. Tapi dia tidak haram dalam kualitatif kalau kita gunakan. Jaranglah kualitatif guna test kan. Pokok you jumpa orang pakai judge, critics So yang tu boleh pakai kualitatif. Okay, untuk create, dia sama juga. Ini untuk mixed method. So untuk design, kuali boleh. You nak design pakai soal sidik pun boleh. Design nak pakai interview pun boleh nak develop nak develop nak guna kuantitatif pun boleh nak develop gunakan kualitatif pun boleh ha jadi kena faham macam tu Hanan ha, jangan kita buat formula sendiri takut nanti kita jadi kita cuba nak menghafal akhirnya nanti kita takut kita salah ha takut kita rigid sangat ha eh esok eh, ada presentation Nofi? ada memang ada nanti saya buat jadual eh macam ha, biasa ha. so kita ada present progress ha, boleh dah nak present nak gunakan template yang kita bincang hari ni apa ha, boleh kan ha. Nanti saya akan bagi template tu. Semua tu ada dalam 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 drive saya tu. Nanti saya share link dia. Kan? Katakanlah saya gunakan Adi. Ha, bagus Adi kan. Kita ada analyze, analisis keperluan. Okey, Adi ni bagus tau. Adi ni dia paling paling simple lah setakat ni saya kenal dari segi design method ni. A, analyze keperluan. To analyze lah. Simple je. To analyze lah. Objektif dia to analyze lah senang. Dia nak, dia nak D adalah design. To design lah. D yang kedua develop. To develop lah. I ada implementation. To implementation lah. To implement lah. So kalau untuk untuk last kali tu e evaluate. To evaluate lah. Settle masalah. Nah, jadi Adi bagi saya tak ada masalah. Dia memang boleh pakai Adi tu sebagai kata kerja dalam objektif. Bila dia tahap fasa analisis. Analisis tu biasanya berlaku dekat bahagian implementation. I kan. Boleh tak saya guna keadaan Delphi? Boleh. Tak ada masalah. Keadaan apa pun boleh. Apa-apa saja pun boleh. Ha, kan? Delphi ada banyak tu. Ha, Delphi teknik ke, structure Delphi ke, multi Delphi ke. Ha, tu kena detail lah nanti. Kena Delphi banyak. Saya sendiri pakai, saya pakai division sign Delphi. So kita ada AHP, NMP. Ha, kan? Ha, sekarang ni lah ada satu, student sekarang ni faham Delphi ada satu je. Tapi kalau orang yang belajar decision science, atau yang belajar matematik, Delphi tu macam-macam jenis teknik. Itulah saya kata Delphi teknik ada macam-macam jenis. jadi tengoklah kalau you bukan duduk, duduk, -duduk, fakulti statistik atau you bukan duduk dekat department matematik, mungkin banyak lecturer faham satu teknik lah. macam engineering ada macam-macam Delphi teknik. kan? Macam saya sini saya pakai AHP, Analytical Hierarchy Process. So saya tak panggil lah Delphi teknik, saya saya pakai fuzzy, fuzzy teknik. So Delphi pun ada Fuzzy Delphi teknik kan uh, ha, Dia macam-macam nama dia Boleh, semua boleh ha, Jadi ada ada sebab So you boleh proof kan uh, Kita panggil implementation tu Tak kisahlah you nak buat testing ke Nak buat experimental ke Boleh proof secara uh, Secara statistical Or non-statistical dalam membuktikan implementasi Jadi kalau you buat modul Terbukti modul tu baik Modul tu berjaya Modul tu boleh dilaksanakan Apa saja jenis analisis yang gunakan Tak ada masalah dan saya yakin Kalau kita nak menguatkan Statement kita Kita kena ada justify lah Beberapa kajian sebelum ini Dengan menggunakan Adi juga Yang mana dekat part Implementation juga Menggunakan DLV technique Proof that kan? Untuk setiap fasa Yes Saya suka statement ni ha, Ini yang Terima kasih tanya soalan ni Ada orang beranggapan Teori tu for all Tak ada masalah Ada orang Teori is for all Okay Research dia gunakan teori A Teori A tu Untuk semua objektif Sebenarnya, sebenarnya saya lebih suka kalau student saya boleh berfikir macam ni. Objektif nombor satu, apa teori dia? Objektif nombor dua, apa teori dia? Objektif nombor tiga, apa teori dia? Objektif nombor empat, apa teori dia? Kalau framework pun saya suka asasing. Framework, objektif satu. Framework, objektif nombor dua. Framework, objektif nombor tiga. Framework, objektif nombor empat. Saya lebih suka. Kalau saya ada universiti, saya buat macam tu. Ha, tapi kita kena faham style universiti. Dia nak total total kajian ini apa teorinya okey jadi dia nak kena tahu okey total research ni apa frameworknya nama dia kalau kita orang bekerja kan uh, rasanya ramai orang kerja dalam kita panggil management by objective management by objective Tapi sebenarnya pun kita ada RBO Research by objective Sebenarnya kalau kajian dekat luar negara A few dekat luar negara Dia memang asing tau Objective nombor satu, satu chapter Ha, ni, objektif nombor satu chapter, dalam tu ada intro, LR, matter, analysis, discussion, conclusion. Tu untuk objektif nombor satu. Pergi next chapter, ada intro, LR, matter, analysis, discussion. Dalam konteks saya, yang kata yang macam ni, yang mana research tu tidak saling terlalu kebergantungan antara objektif dengan objektif dan kita boleh split. So, objektif nombor satu ada different teori. Objektif nombor dua different teori. So, soalan ni, boleh tak saya guna different teori untuk different untuk objektif? Boleh? Tak ada masalah. kan? Uh, Harap-haraplah kita doa lah supervisor you pun pemahaman dia boleh sampai ke situ. Penilaian pun boleh kat situ. Sebab kita ada orang teoritikal kan. Academician ada yang part teoretikal sangat. Jadi dia mungkin keterbukaan dia rigid sangat. Kalau dia belajar A, A, A. Susah lah macam tu kan. Padahal research tu sendiri bukanlah kita tertakluk pada satu pilihan. Dia ada kepelbagaian selagi mana kita boleh buktikan dengan justifikasi. Ha, kan? Jawapan saya, boleh. Ha, kalau you student saya, saya happy lah. Bestnya dapat student macam ni. Ha, dia boleh clearkan by objektif. So, objektif nombor satu, tujuan saya nak buat ni, saya nak gunakan teori ni. Okay, clear? Clear. Next, second objektif. So, kedua objektif ada teori dia. Okay, beza dia, objektif nombor dua dengan nombor tiga, kita boleh combine. Sebab objektif nombor dua dengan nombor tiga pakai teori yang sama. Boleh. Tak ada masalah. Ya, ha. okay, yes, okay. saya. Tentu saya nak tanya kalau macam uh, topik saya, saya carilah thesis kan yang sebelum ni. Um, dia buat dalam mixed method kan. Okay. Tapi uh, saya plan tu nak buat uh, kuali kan. Saya dapat doktor macam mana? Uh, adakah saya? Saya sebenarnya kadang Halifah, nombor satu sebenarnya mixed method ni ada banyak scholar. Uh, ada tesis, saya baca ni bukan mixed method, dia kuali. Tapi hmm. dia declare dia mixed method. Okay, contohnya kan uh, antara orang yang kita biasa bincangkan ketidak faham uh, ke, ke apa uh, perkara ini orang banyak bincangnya contohnya dalam case study dengan orang yang side Creswell Siapa yang side Creswell senang declare dia mismethod hmm. senang siapa yang side Creswell akan cakap dia mismethod tetapi bagi classical ataupun orang-orang lain dalam kualitatif selagi mana soal sidik itu tidak menguji hipotesis dia masih lagi dalam kualitatif. Sebab basic ni asas. Apa yang kuat asas dia tahu. Falsafah kuantitatif kena test teori dengan test hipotesis. Selagi mana kita menggunakan soal sidik tidak menggunakan atau menguji hipotesis, kita masih lagi digunakan sepanggil structured survey. Maksudnya kita menggunakan soal sidik dalam konteks structured hanya untuk level deskriptif dan dia masih lagi dalam kualitatif. Ha, jadi kalau kita tengok orang lain guna soal sidik je mixed method. Belum tentu dia mixed method. Ada satu sekolah mencakap you ni mixed method ke mixed teknik? Sebab menggunakan instrumen soal sidik, interview dan juga dokumen belum tentu jaminan sebagai mixed method. Sebab tu instrumen nama dia teknik. So saya gunakan teknik soal sidik dan juga teknik temubual itu mixed teknik. belum jatuh dekat mixed method. Bila sebut method, adanya pertembungan antara dua method. Oh. Method pertama dalam kuantitatif saya guna survey, untuk kualitatif saya guna case study. Baru jatuh mixed method. Oh. Ha jadi definisi mixed oh. method oh. tu kadang-kadang ha oh. yang itulah saya kata kadang-kadang boleh menyebabkan oh. orang keliru. Oh. Saya tak nak gaduh oh. pasal mixed method. Memang saya study mathematics sampai sekarang dan saya sebenarnya sangat berhati-hati dengan citation saya, student saya kena hati-hati dengan citation saya kadang ke mana keputusan kita akan mempengaruhi scholar. Ha jadi cuma orang Malaysia banyak yang terdedah dengan Creswell. Jadi bila Creswell ada pertemuan saja dengan beberapa instrumen, ada satu instrumen kuali, ada satu instrumen kuanti yang kita kata kekuatannya ada teks, ada apa? Ada ada triangulation dan kita boleh kata itu adalah mixed method. Jadi orang Malaysia banyak gunakan situ. Bila kawan-kawan kita belajar kat luar negara, ha, supervisor kata ini bukan mixed method. Ini mixed technique. Ha, jadi dia bergantung juga tentang kefahaman kita dengan supervisor dan juga keputusan dia. Ha, jadi kalau tanya saya kalau halipah betul-betul nak buat, nak buat kualitatif dia, kita kena check kita punya problem statement. Tak ada peranan kuanti dalam penyataan masalah kita. Permasalahan itu boleh diselesaikan dengan menggunakan keadaan kualitatif saja. Jangan ada sentiment atau ke, kekuatan perkataan yang menggambarkan kuantitatif contohnya ada perkataan structured ada perkataan uh, significance ada perkataan testing ada kebergantungan kepada teori ha, kita cuba elakkan term-term tu kalau tak ada tu bebas maksudnya pernyataan masalah kita bebas kuantitatif elemen kuantitatif itu ha, Faham terima kasih sama-sama okay, okay, Maksudnya kita boleh explain research objective dengan teori berkaitan can be every objective not necessary the some theory perhaps different. Yes. But you need to discuss with your supervisor. Tu so saya kata. Kalau macam saya ni saya step pada orang industri. Bila industri apa yang saya kita bincang dalam research ni juga dia bincang dalam industri dalam R&D. Saya involved dalam R&D. Jadi benda ni dah ada dalam industri. Jadi saya faham dari segi logical dengan rational tu. So bila saya pindah ke akademik dia orang sangat berat dengan theoretical tau. Teoretikal ni sampai satu makam yang betul-betul teoretikal tu ibarat dia tak buka untuk jalan lain. Ha, kalau A is A, is B is B. Ha, jadi kalau jumpa orang yang klasik, you supervisor orang klasik, dia kata no, you should be have only one theory for all objective. Kena ikutlah. Ha, eh, tapi kalau tanya saya, saya open. Can be to all, can be specific by my one. Tak ada masalah. Kita boleh explain. Tak ada masalah. Dan bagi saya, dulu dapat PhD. Ha, dulu dapat PhD. Cuma kadang-kadang kita jumpa dengan orang yang bukan uh, sepe, kan, sependapat lah. Maksudnya amalan yang kita bawa sekarang ni tidak diterima pakai oleh keedah style dia. Ha, jadi itu sedikit obstacle sikit lah untuk kita lah berhadapan dengan orang-orang yang macam tu. Ada, tak jauh kawan-kawan sebelah, sebelah saya pun. Kita, saya ni berkawan dengan ramai orang tapi kadang-kadang kita different. Kalau berhujah tu ada pandangan yang berbeza. Sampai cakap Fazli, kau duduk kat universiti kan, universiti bayar gaji kau. Kau duduk kat universiti, duduk kat education, kena ikutlah style universiti, jangan kaitkan dengan industri. Sampai macam tu sekali orang orang nak, yalah bila nak bila nak berhujah nak ada orang yang, nak ada yang pemenang kan. Ha, jadi ha, betul, ha, memang betul lah aku duduk kat universiti, tapi bila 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 kita groom dia macam tu ha, nanti bila dia nak apply dengan dunia sebenar dalam kehidupan dia guna industri so dia tak dapat fikir secara realistik lah Ha, jangan fikirlah pasal realistik. Dia orang nak dapat PhD ya, dia orang nak dapat doktor je. Jadi dia kena ikutlah cara teoretikal. Jadi ada ada a uh, klasikal punya teoretikal tu masih berleluasa lagi dekat dekat bukan berleluasa lah tak hilang lah ha, uh, uh, jadi memang masih ada kat situ lah ha, uh, kan? sampai teori pun uh, orang kualitatif kan saya kata macam ada orang kata macam mana saya nak cari teori baru eh uh, asyik jumpa teori lama je kan ramai orang buat kualitatif. Tu, orang researcher yang buat kualitatif mengeluarkan teori. Cuma dia tak adalah cakap saya menghasilkan teori baru. Research ni kan humble. Dia cuma cakap, okey kajian ni keluarkan extended knowledge. Sebenarnya extended knowledge tu come out dengan new teori. Kita boleh ambil je tesis kawan kita buat kualitatif, itulah teori yang kita guna. Tetapi Sejauh mana penerimaan researcher dekat Malaysia tu Untuk menerimakan amalan itu Keedah tu tu Tetap dia kata Ogi, Kita kena gunakan teori yang steady Yang dah established Dan kita akan pandang ke barat lah ha, Dalam kes tu Itulah, Itulah pada, pada pandangan saya lah ha, eh? Tapi tak semua lah Tak semua lecturer yang macam tu Tapi ada ha, Jadi kalau tanya saya boleh belajar lah. Bagus juga kalau kita orang industri, tiba-tiba kita pergi kat universiti, kita belajar solid, theoretical, so kita akan balance lah balik. Uh, tapi kalau memang uh, susah, susah sebenarnya orang industri nak nak accept 100% theoretical berat sebenarnya. Sebab kita selalu fikir tentang realistik kan. Uh, jadi uh, kalau benda tu sekadar, uh, saja je ikut, based on the theory, uh, ikut je lah. Tapi kalau tak, tak boleh nak relate dengan realistik, jadi kita rasa macam, What for kan, kenapa nak buat kalau tak boleh nak align dengan realistik ha, Jadi uh, susahlah ha, kan? Macam saya, saya, saya memang Certain-certain my student memang Saya dah tahu dah, awal-awal dah saya cakap You kalau pergi universiti ni, uh, jumpa lecturer tu Kenal-kenal lah, kenapa? Itulah you punya bakal penilai Kenapa dia? Sebab dia from industry uh, Kita tak boleh ambil orang akademik Seram ambil orang ekonomi Kan jenuh kita teori salah Jadi kita ambil orang industri Sebab yang benda ni Kita dah tahu kan Saya pun dah bawa you Pergi dekat company Dan company memang nak benda ni So kita kena cari orang Yang boleh terima Apa yang nak buat Dan saya pun kadang-kadang Saya propose masa viva saya Saya panggil panel industri So ada orang industri Jadi Penilai nah, Itu je lah Ikut supervisor lah Kalau saya memang Saya rajin request Untuk ada penilai industri Dan juga Saya melihat Saya memilih lecturer yang Pilih ya, sebab supervisor yang pilih penilai Bukan universiti pilih Supervisor yang pilih penilai Kena kena main peranan lah ha, kan? Macam sekarang ni ramai student saya yang Yang mana dia dulu student saya PhD Kemudian sekarang jadi lecturer dekat universiti lain Dan dia actually from practitioner ha, Jadi lah kadang-kadang guna student sendiri Untuk jadi penilai Okay kalau macam tu kita break dulu boleh eh? Ya? sebenarnya kita kena break saya pun tadi sebenarnya uh, nak break sebenarnya nanti uh, kita sambung uh, Okay, yang join join kita ni kita break kan 12:30 sampai 2:30 2 jam kita break nama kan sebab duduk rumah dia lain sikit dia tak sama kalau face to face kita tak ke mana rehat sejam dah cukup uh, jadi kat rumah ni ada nak masak hujung minggu dan sebagainya kita break 2 jam so kita ada dua video sesi pagi ni saya off dulu uh, untuk dapatkan video pertama nanti petang ni 2:30 masuk pakai link yang sama So ada ada dua video. Uh, so waktu break ni nanti saya share slide, saya share kalau sempat saya share video pagi ni dan kemudian uh, template. Ah uh, tu saya akan share dekat group WhatsApp. Okay, kita jumpa balik 2.30. Terima kasih semua. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.